So, saya saya rasa bolehlah kot kita mulakan pagi ni, ya. Okey, silakan. Ha ah. Allahumma ya kariyam aziz. Ya Allah, tuan yang diberi putami pengusaha. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian daripada uh, warga Aa, semua warga Kementerian Aa, Aa, Pendidikan Malaysia tuan-tuan dan puan-puan ya selamat datang ya saya nampak ada semua ya bersemangat pagi ni ya dengan muka-muka yang ceria saya, ceria semuanya ya Aa, ada energy ya ah, tu yang kita nak lah tuan-tuan dan puan-puan ya okey so perkenalkan saya uh, diri saya dulu ya uh, nama saya Saiful tuan-tuan dan puan-puan boleh panggil saya Saiful ya Uh, so saya daripada dia uh, tinggal di Sha'alam lah sekarang lah ya uh, nama panjang ya nama panjang Muhammad Saiful Baisyah bin Abdul Rahim uh, tapi anda boleh panggil saya uh, Saiful sahaja ya tuan-tuan dan puan-puan uh, so selamat datang ya sekali lagi kepada kursus pengucapan awam ha yang berkesan ha so dua hari ni ya puan suryani ya cik pemamat syukur eh ya, kita nak belajar tip-tip macam mana nak memukau ha, ha para pendengar kita ataupun para peserta kita ya ha, dan juga ada yang macam apa tip-tip yang lain-lain tu kan contohnya macam macam mana untuk uh, menangani gemuruh ya, perasaan uh, apa tu nervous dan sebagainya ya tontonan dan puan-puan ha, so saya percaya tontonan dan puan-puan telah pun diberikan Uh, ada tugasan Betul tak? Ada tak tugasan yang telah Disampaikan kepada tuan-tuan dan perempuan uh, Kalau sesiapa boleh uh, Share dengan saya apakah tugasannya Maizura, Puan Maizura Selamat datang, uh, Puan Maizura uh, Urus setia ada beritahu tak uh, Apa tugasan yang anda perlu lakukan <laughs> Tuan tak sempat tengok Tuan tak sempat tengok, Okey, siapa hmm. yang tengok Dekat sini <laughs> ada tak tugasan yang anda diberitahu untuk apa uh, sediakan tugasan tu? Nanti uh, tidak diberitahu. Uh, ya, puan uh, Cik Muhammad Syukor ada ke Cik Muhammad Syukor? Ada tak dia beritahu apa-apa tugasan ke? <laughs> tak ada, tak ada lagi ya, eh, Cik. Tak ada Cik lagi ya. <laughs> tak ada ah. lagi. Okey, okey, tak apa, tak apa. Okay, okay, tak, ah, apa, tak, okay, okay, tak ada okay, lagi, okay. tak apa. Ha uh ah. -huh. Okey. Ha uh -huh. So, alright. Kalau tak ada tak ada apa lagi, tak apa. okay tak ada masalah, ya. Yeah. so sebelum kita start, uh, boleh tak buka semua video? Boleh tak buka semua video? Tengok nak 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 tengok muka semua. Ha. Uh, boleh tak? Silakan puan Hamidah, Azian, yeah, ya, Shahrizan. Okey, cik Haizan, Alif, so, Alif Sobri, Zaliha, cik Jaafar. Okay right. Okey selamat datang semua Syarifah Syar, uh, Cik Sharizan pun kalau boleh buka lah juga mukanya Cik, Cik Sharizan. <laughs> Mana tahu nanti pergi Putrajaya jumpa Cik Sharizan. Ah <laughs> uh, Puan Azian okey. Okey, bukan apa. Pagi ni kita nak apa? Kita nak ambil gambar. Uh, kita nak ambil gambar semua untuk kenang-kenangan, ya. Uh, biasalah kalau pagi-pagi ni, ya biasanya muka semua ceria-ceria kan. Uh, tudung pun apa tu lawa-lawa semua kan. Tapi kalau dah petang pukul 5 nanti <laughs> uh, dah lain jadinya kan. Uh, so kita ambil pagi apa? Gambar pagi-pagi dulu tuan-tuan dan puan-puan. Ya. Yeah? Okey. Uh, ready? Ya. Yeah? Ready nak ambil gambar? E uh, silakan Zaliha ada ke Zaliha buka buka gambar sila buka gambar Buat Zaliha okey alright okey ada dua screen nampaknya ha ah, ramai okey meriah okey ramai semua kat sini okey right so uh, screen pertama dulu ya yeah? screen pertama uh, tapi tak apalah you all just buatlah ya yeah? uh, buat satu uh, apa dipersilakan buat satu aksi uh, kita tak naklah kita apa uh, duduk berdiri macam tegak aja tu kan uh, so buat satu aksi terpulang kepada anda okey Okey, yang pertama kita ambil dua kali ya, kita ambil dua kali shot. Okey, yang pertama, ready? Satu, dua, tiga, senyum. Okey, right, sekejap ya, saya nak uh, save sekejap. Okey, ya, tuan-tuan, sabar. Okey, right. Okay, get ready. Uh, yang kedua, kita buat aksi yang nombor dua pula. <laughs> kita buat aksi yang nombor dua. Okay, saya full screen. Okay, right. Uh, okay. Ah uh, ini untuk yang apa okey yang yang screen nombor 2 okey sedia so ya yeah, ready ah uh, aksi sikit right ha huh. segini ke apa ke okey right Okay, satu, dua, tiga. Uh, okay, alright. Terima kasih tuan-tuan dan perempuan. Uh, saya nak save sekejap. Ya. Sebab tu saya kembali semula. Okey so tuan-tuan dan puan-puan ya saya harap sangat ya tuan-tuan dan puan kalau boleh uh, on lah ya anda punya video tu sampai kita habis kita punya sesi nanti ya ha, kalau ada mungkin ada meeting ke apa ke bos panggil ke pengarah panggil ke kan ada yang benda-benda yang urgent tu tak apa tak kisah ah uh, apa tuan-tuan dan puan boleh tinggal saja ya yeah? uh, tapi kalau boleh all the time tu uh, nak tengoklah muka uh, sebab kalau kita belajar ya yeah, tuan-tuan dan puan ya yeah, kalau nampak anak murid nampak guru apa semua tu guru nampak anak murid ah uh, so insyaallah sesi tu akan jadi lebih berkesanlah tuan-tuan dan puan uh, saya tak naklah nanti saya macam bercakap depan tu saya nampak ada uh, saya nampak kursi apa tu nampak uh, apa tu background uh, dinding uh, dan sebagainya ya yeah, tuan-tuan dan puan okey so ada beberapa Uh, SOP lah saya cakap lah eh. Ya. SOP standard operating procedure untuk program dua hari ni yang pertama tu tentang uh, masa ya uh, so masa tu hopefully kita boleh uh, follow the apa the, the, time apa semua tu ya. kita start pukul apa break pukul apa dan balik pukul apa insyaallah by pukul 5 tu kita akan tamatkan ya kita punya kita punya sesi ya so yang kedua tu uh, ya yeah, your video lah ya your video tu kalau boleh on kan Uh, and then kalau katakan uh, saya sedang bercakap ataupun ada rakan-rakan cik alif ke contoh kan uh, apa syarifah ke tengah uh, memberikan apa uh, konsian ke yang lain-lain tu minta uh, apa tu uh, mute ah uh, tekan mute ya ah uh, so kita tak nak nanti ada ada apa tu ada uh, apa background noise pula nanti belakang yang yang mengganggu nanti ya ah uh, lepas tu yang ketiga tuan-tuan dan puan-puan saya tahu ah uh, tuan-tuan ya uh, mungkin dah dah pernah uh, apa tu ah uh, menjalani ya kursus ya tentang ucapan awam ya tapi pada hari ini ya kursus ni akan disampaikan oleh saya pula ya mungkin ada kelainan dekat situ in terms of dia punya apa tu ilmu dia dia punya skill knowledge apa semua, semua dan juga cara penyampaian saya minta anda semua untuk berlapang dada ya dan juga orang cakap kita be open ya kalau ada sesuatu isu apa semua tu kita be open ya so that kita boleh Uh, apa ni ah uh, yalah kita belajarlah eh uh, kita dapat menuntut ilmu yang yang banyak sebanyak mungkinlah tuan-tuan dan puan-puan ya yeah? uh, so uh, apa lagi uh, saya juga akan selitkan juga ada permainan ya yeah? ada game Uh, lepas tu uh, apa tu uh, macam macam lah, ya. uh, so macam macam, so saya harapkan lah, ya uh, macam Cik Wan apa semua tu boleh boleh partisipet lah dengan setiap uh, permainan uh, game ke yang akan saya apa sediakan nanti. Uh, dan saya juga akan bagikan anda kepada beberapa kumpulan nanti. Mungkin saya bagikan kepada empat kumpulan. Uh, so anda kena ni lah, namakan kumpulan anda. Uh, so lepas tu uh, kalau ada perbincangan ke, ada discussion ke, uh, so anda semua akan uh, diminta untuk apa tu dalam ya berada dalam kumpulan anda dan lepas tu lantik lah ya untuk menjalankan apa tu orang cakap memberikan persembahan ya okay dan seterusnya biasa kalau dalam kelas saya saya ingin seorang eh, daripada anda ni menjadi sebagai ketua kampung <tuh -tuh> ataupun penghulu uh, boleh tak saya nak wakil ya volunteer seorang uh, daripada anda semua ni untuk jadi penghulu uh, penghulu ni Biasanya, uh, dia punya tanggungjawab dia uh, tak susah. Senang saja. Just make sure rakan-rakan uh, semua masuk kelas. Katakan kita start pukul 11, sambung balik pukul 11. So, make sure rakan-rakan pukul 11 dah masuk. Uh, lepas tu, ambil kedatangan kalau boleh lah. Uh, so, maksudnya dia kena alert lah dalam bilik ni, dalam kelas ni ada berapa orang. Uh, siapa lagi tak masuk? Mungkin Laili tak masuk lagi. Uh, mungkin Zaleha tak masuk lagi. So, dia kena alert dekat situ. Uh, dia kena tolong sajalah. Uh, boleh tak? Siapa nak volunteer untuk menjadi penghulu lah ataupun tok penghulu dalam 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 kelas ni. Anyone? Ada siapa? Silakan tak kisah lelaki boleh, perempuan boleh. Ataupun ada cadangan. Okey, saya rasa cadangan lagi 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 baik kan? Okey, so saya nak seorang mencadang, lepas tu ada menyokong, lepas tu kita tutup terus tuan-tuan dan puan-puan. Boleh eh? silakan, silakan seorang untuk mencadangnya. Silakan saudara tuan Saya dari saya dari Labuan, mohon mencadang eh, sahabat saya Muhammad Syukur. Okey. Okey. Okey, kita ada cadangan daripada Labuan daripada Cik Abdul Kadir. Siapa oh, yang Cik Abdul Kadir cadangkan? Aku, cik. cik Abdul Kadir saya tak dengar tadi. Uh, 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 ah, sahabat saya Muhammad Syukur. Muhammad Syukur. Cadangan yeah. apa tu sokongan ada tak? Saya nak orang yang menyokong. Saya sokong tuan. Saya sokong tuan. Okey, ramai ada 2 3 orang. Bulat suara. Menyokongnya. Okey alright. Saya pun dah rasa dah awal-awal tadi Cik Muhammad Syukur. Hmm. Eh? Mesti Cik Muhammad Syukur ni yang akan jadi penghulu Memang betul tekaan saya. So, tahniahlah kepada Cik Muhammad Syukur. Tepukan kepada Cik Muhammad Syukur. Okay, right Sebagai anda punya penghulu ya ataupun ketua. Terima <laughs> okay, alright. Okay. So, sebagai penghulu, tahniah diucapkan kepada Cik Muhammad Syukur. Ah, so, untuk penghulu, okay. Hari ni, eh, Cik Muhammad Syukur, eh, saya bagi immunity kepada anda, kekebalan kepada anda. Ha, kalau ada katakan apa tu persembahan ataupun presentation daripada kumpulan, ya. Ha, katakan ada kumpulan kena bincang lepas tu kena present, Cik Muhammad Syukur tak payah present. Cik Muhammad Syukur jadi pemerhati saja. Boleh eh Cik Muhammad Syukur eh? Ha, sebab dah lantik penghulu so tak acilah semua nak suruh dia kan. <laughs> Okey, uh, itu dia. Ya. Alright, so Cik Moh Shuko just pastikanlah kedatangan apa semua dan sebagainya, ya. Yeah? Alright. Ah uh, okay. Dan nanti bila ada uh, pecahan apa kita akan buka kepada kumpulan ya. Yeah? Uh, Cik Muhammad Shukor pun janganlah dilantik sebagai ketua. Tak boleh jugaklah. lah uh, sebab Cik Muhammad Shukor dah jadi ketua yang besar ni, penghulu yang besar ni untuk kelas anda selama 2 hari. So tak boleh lantik dia sebagai ketua kumpulan juga. Okey tuan-tuan dan puan. So pagi ni ya kita nak apa uh, tu uh, panaskan sikit badan kita walaupun kita tahu kita buat uh, secara maya, secara online tapi perlu juga tuan-tuan dan puan kita perlu energize ya, perlu untuk adakan satu semangat kepada diri saya. So kita akan buka video uh, lagu Baby Shark. Tuan-tuan <laughs> dan puan. Uh, lagu Baby Shark. So saya nak tuan-tuan dan puan follow saja ikut saja apa yang video tu apa budak tu kan ha, ada budak dua orang budak tu buat tarian baby shark tu ha so kalau dia kata ke kanan ke kanan tu buat je ke kanan kanan ke kiri kiri tu buat saja ha boleh ya eh? perajah boleh eh buat tarian baby shark tu eh kalau nak berdiri pun boleh ya nak berdiri pun boleh yang tak pandai tuan uh, Tak apa Belasah saja Belasah ha, Macam public speaking juga kan Public speaking ni ya, Kalau nak Kalau nak kira pandai ni Memang lambat lah Memang tak dapat lah Apa yang perlu kita buat Kita belasah saja Kita buat saja tuan-tuan dan puan-puan Uh, so Maizura ready ya. Yeah. Kita penghulu uh, ready Cik Muhammad Syukur kita buat baby shark ya. Yeah. Uh, so kalau siapa yang boleh berdiri tu dipersilakan tak ada masalah ya. Yeah. Uh, Cik Abdul Kadir nak berdiri pun boleh tak ada masalah. Yang lain boleh remain duduk just follow saja. Apa-apa pergerakan uh, daripada video baby shark tu. So ready ya yeah? saya nak sharekan saya punya video. Uh, so nanti bila saya buka video tu saya takut tak keluar suara ke apa ke. Ah uh, Cik Muhammad Syukor just bagi tahu saya nampak video tu dan juga dengar suara dia. Itu saja. Ya yeah. Cik Muhammad Syukur Syukor eh. boleh eh. Alright. Okey, siap. Ready. Kita nak buka. Okey, video. Alright, Cik Muhammad Syukur, uh, nampak ke dia punya ni? Dia punya video tu, screen tu? Okey, nampak. Nampak, nampak. Jelas. Okey, nampak eh. Okey, so get ready semua tuan-tuan dan puan uh, ikut saja uh, apa tu pergerakan daripada okay, terima kasih. <laughs> Setai saya dalam apa tu uh, permainan. <laughs> uh, Oh, baby Syarifah Yaziz. ah, ha, Puan Syarifah, biasa ke? Nak tanya? Tak biasa kan? Nah, biasa. Tak biasa? Uh, langsung tak pernah? <laughs> Izan biasa bi uh, pernah lah tapi masuk khusus tak pernah lagi nah. Kan? Okay, alright. Uh, okay. okay, terima kasih ya, Puan Syarifah. Uh, Noziha, Puan Noziha, pernah tak buat pengucapan awam di khayalat ramai? Ataupun di kaya, depan kaya, orang ramai yang ramai lah. Kaya, lebih daripada kaya, dua lah maksudnya. Uh, kalau bagi presentation, dengar saya tak? Okey hmm. hmm. Okay, kalau bagi presentation tu biasa lah. Aha, okay, alright. Okay. Okay. Uh, minta mute, ah, uh, ni minta mute. Okay, nak tanya lagi lah. Siapa ni? Uh, Puan Suriani. Puan Suriani biasa tak public speaking? <laughs> um, tidak. Kalau present kertas kerja di mesyuarat tu adalah ataupun uh, pembentangan tu macam pembentangan kajian macam tu adalah. adalah. Tapi ha. public speaking yang depan orang cakap. Ha okey. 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 nak tanya tok penghululah Cik Muhammad Syukur Cik Muhammad Syukur pernah tak jadi MC majlis? Ha ada. Ada. Ah ada. ada ada ada. Okey, alright biasalah ni Cik Muhammad Syukur kan. Kau dah boleh jadi MC tu kan. Ha. Ah selalu ke jadi MC Cik Muhammad Syukor? Uh, setakat ni di PPD saya tu saya lah. Cik Mak ah. je lah yang kena je lah ah. kan. Ah. Ah, ah. okay tak apa. biasa-biasa ah, saja -biasa biasa -biasa lah. Ah, ah. okay tak apa nanti okay, kita okay, boleh develop okay. orang lain pula nanti. okay, ah, okay. Ya? okay right. Farah you? you. biasa tak Farah you? Uh, uh, hmm, taklimat ke taklimat lah, ke? mana uh, taklimat? Kan? taklimat ada, kan? hmm. Uh, biar pengacara uh, penjara majlis tu biasalah tapi memang ikut skrip lah kalau tak ada skrip memang saya tak boleh nak kontak uh, -huh. uh, -huh. representation untuk uh, pembentangan kita kerja tu biasalah juga biasalah uh -huh. hmm. okay okay right okay boleh tak letakkan dekat chat box tu siapa yang Uh, pernah jadi MC uh, ataupun memang dia je lah muka dia je lah yang dipilih oleh jabatan ke unit ke kementerian ke untuk jadi MC Ah uh, asyik muka aku je yang kena MC muka aku je kena MC okay. tuliskan dekat uh, chat box tu ya. Yeah. Uh, saya uh, saya pernah jadi MC ya. Uh, tulis kat situ saya pernah jadi MC ha, uh, tulis kalau yang tak ada pengalaman tu tak apa biarkan ya yeah, biarkan Puan Razia macam mana Puan Razia ada pernah bucap dekat ni ke dekat apa taman perumahan ke mewakili persatuan penduduk ke sebagai contoh ke uh, apa tu AJK surau ke uh, Kena cakap ke dekat surau ke uh, dekat uh, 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 saya sebenarnya helwa di surau. Ah okey. <laughs> Alhamdulillah. Uh, uh, uh. jadi jadi uh, untuk bercakap dengan orang surau tu okeylah. Okeylah sebab uh, helwa kan perempuan saja kan. Ya yeah, insyaallah. Uh, so uh, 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 tapi uh, untuk uh, pengalaman sebagai pengacara ni sebenarnya lama dah. Hmm lama tapi pakai skrip lah Ah, Okey tak apa, tak apa. Itu pun kira pengalaman juga tu. Itu pun kira public speaking juga. Ya, walaupun ada skrip. ya. masa sebab sekolah, ada, masa sekolah dulu sebagai pembahas. Okey, wow. Tapi gitu-gitu je lah, gitu-gitu je lah. Tak adalah pandai sangat. Ah, tapi dah ada. Okey, Alhamdulillah. Ya. kurang ah, macam lah. Okey, terima, kasih. Terima kasih Puan Terima kasih. Ah, Cik Wan, Cik Wan Izani, ada pengalaman tak? Cik Wan Izani, Uh, pengalaman uh, uh, belum pernah lah tapi setakat jadi uh, pengurusi untuk uh, taman perumahan ni uh, mesyuarat okey lah. ah so, maksudnya kena kena berdirilah kena berdiri betul. cakap depan orang-orang tu lah <laughs> Uh, okay, okay, okey alright terima kasih terima kasih ya aa ya tak kisahlah anda bercakap di apa satu majlis yang besar ke satu majlis yang kecil ke ya yeah. lepas tu katakan bercakap di uh, satu acara ya yeah. macam tuan-tuan dan puan-puan mewakili uh, penduduk taman ke ya yeah. uh, ajk surau ke apa tu nurit taklimat ke apa ke tak kisahlah tuan-tuan dan puan-puan ya yeah. semua itu adalah dinamakan sebagai public speaking ataupun pengucapan awam, eh walaupun ada skrip apa semua tu pun dia juga uh, consider uh, sebagai uh, pengucapan uh, awam kan tuan-tuan dan puan-puan. Uh, so hari ni kita nak belajarlah eh dia punya tip-tip apa semua dan saya juga ya, yeah, uh, saya juga saya harapkan jugaklah ya yeah, agar agak saya boleh juga uh, dapat apa tu uh, info-info ataupun tip-tip daripada tuan-tuan dan puan-puan juga sebab itu yang penting ya. pada saya bila kita apa belajar sesuatu kursus ni, alangkah baiknya kalau kita share antara satu sama lain. Ah kan mungkin ah Cik Cik Wan Izani ada benda yang apa orang lain tak pernah dengar, saya tak pernah dengar, ah Cik Muhammad Syukur tak pernah dengar. Ah so kita belajar hari ni. Ah yang kita naklah we learn apa tu each other. itu yang penting ya. Tentulah kawan-kawan. So kita buka kita punya minda. Itu yang penting. Okey, saya nak sharekan saya punya slide. Okay. Alright. Ah, okay. Nampak slide saya ya? Uh, Puan Nabidah, nampak slide saya? Puan Nabidah? Nampak, nampak. Jelas. Jelas ya? Eh? Okay, Alhamdulillah. Alright. Okay. So inilah ya, antara yang akan kita sentuh ya, pada hari ini dan juga besok So basically tentang pengenalan kepada ilmu pengucapan awam So ada dia punya tentang basic-basic dia lah ya, Kenapa pengucapan awam ni penting dan sebagainya Lepas tu kita akan membuat penilaian diri sedikit Inilah sebetulnya tuan-tuan dan perempuan tugasan yang saya apa tu minta untuk tuan-tuan dan puan uh, apa tu bersedialah tapi tak apa saya rasa tuan-tuan dan puan semua apa dah lama bekerja dah banyak pengalaman dah banyak experience apa semua tu ya saya rasa tak ada masalah yang ni apa yang saya perlukan ialah tuan-tuan dan puan bercerita tentang satu topik ya, ataupun tentang tentang diri tuan-tuan dan puan Ha, boleh, tak kisah. Eh? Ha, Apa-apa topik ataupun nak cerita pasal diri pun boleh. Dalam masa lebih kurang tak lebih daripada 3 minit. Ya? Kalau boleh janganlah 1 minit saja kan. Ha, anggaran dia dalam 2 hingga 3 minit lah tuan-tuan dan perempuan. Sebab saya ya, ingin mendengar ha, daripada tuan-tuan dan perempuan macam mana, bagaimana tuan-tuan ha, dan perempuan ha, bercakap. Ha, so kalau macam hari ni kita buat secara maya, secara online. Ha, so kita nak tengoklah macam mana tuan-tuan dan perempuan ya, ha, bercakap. Ha, basically, uh, apa orang cakap, share lah something. Yeah? Uh, Seolah-olah anda sedang membuat uh, public speaking, konon-kononnya lah. Uh, okay? Itu tentang penilaian diri. So, bersedia, eh, tuan-tuan dan Selepas so, itu, kita akan sentuh tentang satu topik yang sangat menarik iaitu bagaimana mengatasi gemuruh ataupun nervousness dan juga penongkat ucapan. Kadang-kadang kita ni sentiasa uh, ah, ha, bunyi macam tu lah. Uh, kan? Pada hari ini saya ingin bercerita tentang uh, uh kan? you know you know kan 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 ha kan kan kan, kan, kan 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 cik mahu cukup kan so perkataan kan tu dibanyak ah uh, tu banyak ah tu yang dinamakan sebagai pen apa penongkat ucapan ataupun filler word so kita kalau boleh nak kurangkan itu ataupun nak lenyapkan terus penongkat ucapan tu dan seterusnya kita masuk sikit tentang bagaimana untuk menyusun ya menyusun pengucapan awam ah apakah dia dia punya pengenalan. lepas tu kena ada dia punya isi, kandungan ya dan seterusnya kena ada kesimpulan. Maksudnya kita tutup ya. dan uh, seterusnya kita akan belajar sikit tentang bahasa tubuh. Sangat-sangat penting tuan-tuan dan puan-puan, kita bukan hanya bercakap ya walaupun kita jadi MC ada skrip tapi uh, perlu ya tuan-tuan dan puan-puan untuk kita ada bahasa tubuh ataupun body language yang power uh, supaya kita dapat menyampaikan mesej kita dengan lebih berkesan lagi tuan-tuan dan puan-puan. Dan selepas itu kita akan belajar bagaimana untuk mempelbagaikan ada turun naik suara tuan-tuan dan puan-puan. Kalau cerita tentang perkara-perkara yang serius ya perlu dibuat tindakan apa semua tu mungkin kena suara yang agak tegas dan firm ya. kalau ada cerita sedih contohnya so mungkin suara tu kita kena slowkan sedikit tuan-tuan dan puan-puan kan kalau kita cerita ataupun nak share dengan kita punya jabatan ya tentang sesuatu Berita ataupun pencapaian yang yang apa yang yang best kan ha, macam kita punya tuan-tuan ha, punya unit ke jabatan tu dapat anugerah ke kan ha, so kita bercerita dengan anak-anak buah ya dengan pegawai-pegawai bawahan tu kenalah dengan mood yang ceria kan bersemangat kan ha, so macam mana kita nak adakan kita punya kepelbagaian suara tu tuan-tuan dan puan dan juga perbendaharaan kata pinjaman ha, so kalau boleh kita kena tahulah ha, apa dia perbendaharaan kata pinjaman tu banyak perkataan yang kita pinjam kan daripada Sanskrit, daripada bahasa Arab, ya, daripada apa, daripada Inggeris uh, yang paling banyak sekali kan. So, kalau boleh kita kurangkan. Ha, ya. Dan langkah-langkah seterusnya, maksudnya apakah dia tip-tip yang kita boleh uh, apa tu kita boleh belajar lah eh, untuk uh, improvekan lagi dan juga untuk wowkan lagi ya uh, kita punya uh, audience tuan-tuan uh, dan perempuan puan Okay, alright. Okay, So next ya. So untuk next ini, okay, hari pertama, alright, pengenalan ya kepada uh, ilmu uh, pengucapan awam, ya. Uh, so saya dah tahu dah kat sini eh ya, ramai yang boleh jadi MC apa semua tu, ya. Uh, biasalah kan ya. Uh, sebagai MC majlis ya, memberikan taklimat kepada unit ya, kepada jabatan ya, kadang-kadang kena buat ucap tamu ha majlis yang besar kan kadang-kadang ya bila apa ada buat kerja kahwin kan so ibu bapa pula ya kan disuruh ya tiba-tiba disuruh oleh apa tu pengerusi majlis kahwin tu untuk memberikan ucapan ha, kan kadang-kadang tengah makan eh ya, elok bapa pengantin mak pengantin tengah makan tiba-tiba pengerusi cakap ha, sekarang ya <guluh> dia minta ada jemput ah ya, bapa kepada pengantin perempuan untuk menyampaikan sepatah dua kata ha kan kena nervous ya kalau tak diberitahu ya tak tak tak, tak sedia apa semua kan nervous kan Ha, so kenalah juga ya tuan-tuan dan -tuan, puan-puan bersedia eh ya. jadi pengurusi surau kan kadang-kadang kena bercakap dekat depan tu apa, -apa semua kan ha, pengurusi persatuan penduduk dan sebagainya lebih lebih lebih, -lebih lagi anda tuan-tuan dan puan-puan sebagai pegawai kerajaan pegawai di kementerian tak kisahlah di Putrajaya ke ya di PPD ke di sekolah ke di JPN ke anda adalah pegawai yang mewakili kementerian mewakili kerajaan kan ha, so maksudnya kena perbetulkan lah, kena apa, kena tip top lah maksudnya anda punya gaya penyampaian dan sebagainya. Tak nak lah macam kaku ya, lepas tu nampak macam nervous dan sebagainya. So hari ini ya anda boleh apa, mengambil peluang ya sebanyak mungkin hari ini dan esok untuk belajar bagaimana untuk meningkatkan lagi tuan-tuan dan puan-puan punya ilmu di dalam bidang pengucapan awam ni tuan-tuan dan puan-puan. Okay, alright. So next, uh, next saya nak stop lah sekejap. Sharing dekat sini. Uh, okay, right. So nak stopkan sekejap. Okay, so yang next tu, ya, uh, saya nak tanyalah. Apa dia uh, ketakutan? Benda yang paling takut sekali dalam dunia ni, Puan Azian. Anda takut apa? Takut ular ke? takut lipas ke? <takut <takut saya nak bertanya lah sekarang. Uh -huh. tu, ada di video. Benda paling takut sekali apa dia Puan Azian? Hello assalamualaikum. Salam. Ya, yeah, silakan. Okey. Ah uh, paling takut sekali. Uh -uh. Paling takut ialah apa yang di plan tu tak menjadi. Okay, ha <laughs> tu dia. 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 Tak jadi. Ay, takut kita, kan? Ha uh ah. -uh. Okey, memang. Eh uh, jadi. Fear. ataupun hmm. macam bila kita bercakap tu, uh, kita bercakap dengan audience tapi audience uh. tu dia tak respon. Uh, yeah, bila okay. dia tak respon tu macam sakitlah sikit. Sakit <laughs> oh, kan? Oh macam tu. Kita pun tiba-tiba akan jadi uh -huh. lemah secara tiba-tiba kan? Ah, ha, ya betul. Tadi, bersemangat semangat. Bersemangat. Semangat. Memang hilang hilang, hilang semangat? Tak? Betul, betul. <laughs> ha, betul, betul, okay. betul. Okey, tak apa, yang itu saya akan sharekan nanti. Ha ah. Ah, Puan Zaleha. Terima kasih tuan. Sama-sama. Puan Zaleha boleh tak share? Ah, uh, Puan Zaleha takut apa sekali? Tak. Okay. Uh, Okey. <laughs> okay. Saya kalau kalau boleh dengar ya? Ya, yeah, uh, boleh. Ini, uh, takut satu memang kalau yang diplan tak jadi. sudah tu kemudian yeah. Ah, kita lupa apa yang nak dicakap tu. Ah, itulah ah, juga. Okey, <laughs> lupa, lupa apa nak cakap kan? Tiba-tiba ah, blank kan? Ah. Okey yang itu pun saya akan masuk tapi andai kata kadang-kadang saya terlupa kan ah tu minta ah uh, puan Zaliha nanti uh, apa masa Q&A ke nanti boleh tanyakan macam mana kalau untuk kita apa uh, takut terlupa ke macam mana nak mengatasi ni nanti boleh tanyakan saya lah dari semasa ke semasa kan saya ada sentuh topik tu tapi kadang-kadang takut tak tak tak, tak ter, apa tak tekan apa, apa semua kan ah uh, okey nak tanya lagi Cik Alif Sobri ha uh, benda yang Cik Alif paling takut apa dia Cik Cik Alif Oh, terima kasih uh, Tuan Syang. Saya, berdasarkan konteks hari ni saya takut apabila saya bercakap tu audience tak respons. sebab saya ni jenis reflector. Saya uh -huh. reflect yeah. based on apa audience bagi respons lah. Jadi kadang-kadang hmm. kita imagine kita kata A akan jadi B tapi dia jadi D ataupun dia orang silent diam jadi ha. Kita akan menyebabkan darah gemuruh tu naik dengan membuat-buat <tuk> Betul. Ha ah. -ha. Mulalah terasa nak terkucil lah apalah kan ya. <tuk> nak pergi toilet apa semua tu kan. Ha kadang-kadang marah pun ada ya Cik Alif ya sebab kita rasa macam orang tak faham ataupun orang buat tak faham ke kan. Ha. okey. Alright. Okey, terima kasih. Ha siapa lagi dekat sini? Saya nak tanyalah. Ha siapa lagi ada dekat sini? Okey. Anita, Puan Anita silakan. Apa yang Puan Anita selalu takutkan? Hmm. Okay, saya selalunya takut bila uh, tengah uh, mengacara ke apa tu. Tiba-tiba rasa macam Tuan cakap taklah, nak terkucil lah tak apa kan. Nak-nak ha, ha, kalau ha. yang masih kita buat pengacaraan tu dalam masa yang panjang ha, dan berseorangan pula, kita tak yeah. ada pasangan, tak boleh ganti. Ha, ha, ha. Itu yang ha. Ha. alamak. Ha. <laughs> itu, <laughs> ha. Tapi Alhamdulillah setakat ni tak ada. Okey alhamdulillah. Ha. Ah, ah. Okey, banyak tip dia ya yang yang puan boleh boleh ambil nanti ya macam mana untuk mengatasi yang itulah eh. Ha ya. insyaallah boleh-boleh diatasinya ya. Ah, okey, right. Siapa lagi saya nak tanya dekat sini? Cik Abdul Kadir. Cik Abdul Kadir apa yang paling buatkan anda nervous Cik Abdul Kadir? Gemuruh Ah selalu jadi kalau tetep berubah, So so uh, kalau atau cara, cara berubah So, kadang-kadang ada tambahan tambahan apa nama dalam dalam pengajaran ada tambahan aktiviti mana kita tidak bersedia. Ah, uh, ah, uh, uh, uh. persediaan ya, maksudnya persediaan itulah pentinglah di situ ya. Uh, okay, right, okay, terima kasih cak Duka de. Uh, siapa lagi? Uh, Puanana, Puanana, katanya Puanana lah, Puanana dia perlu perli. Uh, apa dia Puanana? Yang paling buatkan anda tak senang duduk lah. <laughs> Saya ni orang baru sebenarnya di JPM okay. Dia yang buat saya takut ni saya kurang ilmu Untuk ah. cakap ni saya, takut nak cakap Sebab saya tak ada pengetahuan dalam satu bidang yang saya nak cakap tu Itu masalah uh -huh. saya ah. so, banyak ilmu yang saya kena ada untuk saya cakap Kalau saya bercakap saya kena ada pengetahuan lah kisah ni kan Okey betul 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 ya, penting ya, terima kasih penyana penting ya, pengetahuan eh ya. ha, tapi benda tu eh ya, kita boleh belajar ya dari semasa ke semasa macam sekarang banyak yang kita boleh belajar macam contohnya hari ini kursus hari ini boleh belajar secara online ya ha, lepas tu macam dekat YouTube pun banyak juga ya penyana eh ya, boleh belajar dekat YouTube eh ya, daripada penceramah-penceramah dekat luar apa semua tu ya ha, lepas tu yang paling penting pada saya adalah pengalaman ha, dan juga latihan Ah, ha, daripada pengalaman tu dari semasa ke semasa tu kita nak improve kita boleh improve ada latihan tu penting. ha, ya latihan tu penting. Walaupun kita dah expert katakan kita dah expert jadi MC dah bertahun-tahun jadi MC, tapi still ya. Ah sebelum katakan besok ada tugasan MC pukul 10 pagi ah, so kita dah dah kena buat dah ready dah. Ah kita punya apa tu latihan praktis ya depan orang ramai ke sebagai contoh depan kawan-kawan ke ataupun praktis depan cermin ke ya sediakan skrip ke buat nota kecil ke sebagai contohnya ah ha, semua tu kena kena ready lah, ya okey alright ha, so yang ini biasanya saya apa sentuhkan ketakutan nombor satu itulah ha kalau nampak dekat slide tu kan ha, mungkin ramai orang ingat ha, apa tu ha, dekat dunia ni orang ha, paling takut ha, hantu ke kan ha, ataupun takut dengan ha, apa tu kematian ke ha, Okay, ha, tapi sebenarnya untuk makluman anda tuan-tuan dan puan-puan ya. Ah ketakutan nombor satu, kebanyakan orang takut adalah bila diminta untuk memberikan ucapan. Ah ha, ya, disuruh untuk berucap. Lagi-lagi pula, lebih-lebih lagi pula kalau tidak bersedia. Eh, Puan Suriani ya, tengah duduk relax-relax kan. Ah, ketahu dengan kawan-kawan dekat satu dewan ke. Tiba-tiba pengarah ke ataupun ketua jabatan ke. Ah, Puan Suriani dipersilakan eh, ke depan untuk memberikan sedikit ucapan ke kan. Ha, ha kan? Ha, kan? Mulalah ha, tak nak lah lari lah apa kan. Nak mengelak lah apa kan. Ha, so kita tak nak yang macam tu. So at least kita pergi ke depan pun ha, kita ada confident dekat situ kan. Ha, okay? Itu yang penting tuan-tuan dan perempuan. Yeah? So biasanya ketakuan, ketakutan nombor satu tu adalah uh, ketakutan untuk apa membuat public speaking ataupun pengucapan awam. The number one fear of human being. Ha, ya? Yeah? Sedar ataupun tidak. Eh? Ketakutan nombor satu adalah uh, membuat pengucapan awam tuan-tuan dan perempuan. Ya? Yeah? Ha, senang cerita lah tuan-tuan dan perempuan ya. Saya ni tuan-tuan dan perempuan ya. Saya pun sama juga tuan-tuan dan perempuan. Sebelum saya mengendalikan latihan, training ke, kos ke apa-apa ke ya, sebelum saya memberikan ucapan tu, memang saya pun akan takut. Saya akan nervous. Walaupun saya dah orang cakap dah prepare apa semua tu, dah ada pengalaman apa semua tu ya. Ha, tuan-tuan dan perempuan jangan takut, jangan risau ya. Kerana ya ha, takut tu ataupun nervous tu rasa nak terkucil tu adalah normal Uh, jangan risau. Ah uh, jadikan dia sebagai kita punya kawan tuan-tuan dan puan-puan. So maksudnya kalau kita ada perasaan nervous, kita ada perasaan takut apa semua tu, itu menunjukkan yang kita ni alhamdulillah seorang manusia tuan-tuan dan puan-puan. Uh, sebab kita dianugerahkan oleh Tuhan dengan macam-macam -macam, apa kejadian, perasaan takut apa semua kan. It's okay to get nervous it's okay tu, apa orang cakap rasa takut. Uh, tapi insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan kita boleh tangani ketakutan apa semua tu dengan berbagai-bagai persediaan yang kita buat. Ha dengan kita apa prepare kita buat latihan, kita baca skrip dulu ke apa ke ya. Ha kita tengok peralatan di bilik tu ke projektor ke laptop ke, kita sediakan semua sekali. Ha kita mahirkan semua sekali. Ha, audience siapa yang datang hari ni. Ha agak ha, ha, apa golongan-golongan pengarah saja ke kan ataupun guru-guru saja kan kena buat research sikit tuan-tuan dan puan. So daripada situ kita insya-Allah boleh walaupun mungkin tak boleh hilang 100% ketakutan tu tapi insya-Allah kita boleh hilangkanlah sikitlah. Ah tak sikit pun banyak kan lagi bagus banyak kan ketakutan tu. It's okay. Maksudnya it's okay kalau ada rasa nervous tu. Ah so macam mana kita nak handle dia? Eh, kita tak boleh buang terus tau tuan-tuan dan puan ya perasaan takut gemuruh ni kita tak boleh buangkan terus ya ha, so kalau kita kalau kita buang terus ni kita bukan manusia dah <coughs> kita dah macam iblis ataupun malaikat dah dia orang ni tak ada takut apa semua kan ha, so kita kena ada apa ketakutan tu kena ada so it's okay ya Ah, ha, so ini yang penting sekali tuan-tuan dan puan alright ha, biasalah ya darah gemuruh apa semua tu nanti saya akan sharekan yeah. macam mana ya, saya mengatasinya Ah, ha, saya ada saya punya petua sendiri saya percaya Cik Muhammad Syukur mungkin ada petua di sendiri macam mana untuk mengelakkan rasa gemuruh ya. Dan petua ni dia banyak sebetulnya tuan-tuan dan puan. Ah ha, mungkin ianya berkesan dekat ah uh, katakan dekat Cik Hanif saja. Ah ha, mungkin ianya berkesan dekat saya saja. Ah ha, kalau dekat puan Hamidah petua yang macam ni tak berkesan. Ah ha, sebab tu dia banyak benda yang kita kena kena explore lah tuan-tuan dan puan. Ah ha, okey itu yang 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 apa yang yang paling pentinglah. Okey sekarang saya nak tanya tuan-tuan dan puan kenapa ya? Kenapa pengucapan awam itu adalah penting. Ha, jangan tengok slide lah kalau boleh. Kenapa pengucapan awam tu penting? Ha, minta pandangan yang bernas daripada tuan-tuan dan perempuan. Ya? ha, kalau salah pun tak apa. Ya, kita nak belajar hari ini. Ya, kalau rasa alamak aku punya point ni mungkin uh, kurang apa kurang cerdik, ke apa tak. Jangan jangan ingatkan itu. Kita nak sama-sama belajar. Silakan tuan-tuan dan puan-puan uh, boleh uh, apa tu share kan ya uh, dekat dekat online ni sekarang ni apa dia kenapa pengucapan awam ataupun public speaking tu penting. Uh, nak tanya tok dulu dululah. Ha, uh, kalau saya boleh tanya, kalau dalam group discussion nanti uh, apa, jangan bagi dia presentation sebab dia dah ketua penggulu. Ah, nak tanya Cik Muhammad Syukur, kenapa pengucapan awam ni penting cik mohamad syukur bagi satu jangan bagi banyak-banyak satu saja okay. sebab nanti okay. yang lain tak dapat nak jawab uh, terima kasih cik saya a bagi lah, pengucapan uh, awam itu penting sebab dia melambangkan uh, kepribadian uh, seseorang yang bocah. ya lambang okay, kepribadian itu kan uh, senang cerita dia punya branding lah uh, so kalau kita nampak gaya yang macam ni cik mohamad syukur punya style tu Ah, kan? Gaya macam ni ah, mungkin uh, ah, Puan ah, Azwani punya style macam tu. Okey, uh, ah, poin yang lain dipersilakan. Terima kasih Cik Muhammad Syukur. Poin yang lain dipersilakan yang okay, yang tu ah, dah tak boleh share dah. Okey ya. Okey, bagi saya pula uh, sebagai penjawat awam dan sebagai uh, apa uh, pegawai yang sentiasa berurusan dengan uh, klien kita lah sama ada pengurus besar dan sebagainya saya rasa pengucapan awam ni sangat penting lah bagi orang kata kita punya apa uh, first appearance bila kita bertemu dengan pegawai dengan klien kita yang kita akan berjumpa. Jadi kalau kita tidak uh, maksudnya kurang berketerampilan dalam uh, ucapan awam ni so maybe kita punya apa position kita tu maksudnya uh, tak berapa confidence level tu tak nampak lah, confidence tak ada lah kan. Ha. So kita pengucapan awam ni boleh bantu kita banyaklah dengan berusaha dengan klien kita. Ha, ha. Okay, nampaklah kita punya image, gaya kita, apa yeah, kita tu bercakap tu okey ha. so yang lain-lain tu pun boleh bawa bawa image jabatan dan ha -ha. Uh, semua ha. tu penting uh, ha -ha. penting ya ha. so kita, kita, tak nak lah eh kita nak kalau boleh kita nak elakkan macam apa pandangan kan persepsi orang awam eh? macam sekarang kan sekarang, teruk kan sikit-sikit nak viral kan sikit-sikit nak viral kan ha. Uh, so image tu kena kena kita bawa dengan dengan baik dengan betul lah so kita nanti orang akan nampak wah baguslah ya puan rahayu ni bila dia ya berikan penerangan kepada kepada saya tadi ya oh, macam oh, Wah, wow, rasa macam lain. Ha, wow, rasa macam wow sangat cara dia bercakap pasal semua tu. Tak ada gagap-gagap ya. Ah, tak tahu apa dia punya point. Ni mana satu dia punya point isi pun kita tak dapat nak tangkap kan. Ha, ah, kan? Ha, ah, so kita nak clear macam katakan apa arahan ataupun apa yang apa pegawai tu nak berikan kepada seseorang ataupun orang orang awam tu kan. Ha, ah, so kena clear di situlah. Ha, ah, so penting ya ah, sebagai apa orang cakap ah, warga kementerian ya, eh, pegawai kerajaan penting di situ ya. So yang lain-lain boleh tuliskan juga ah, di chat box tu kenapa pengucapan awam itu penting. Dia boleh tulis saja. Ha, satu perkataan ke ataupun satu apa apa sat, aa, macam satu ayat ke apa tak kisah. Dipersilakan. Ah nak tanya yang lain-lain boleh yang lain, -lain? boleh berikan aa, ni pandangan anda kenapa anda rasa pengucapan awam tu penting. Nampak macam basic saja eh pengucapan pengucapan awam kan nampak macam agak kan kita ambil mudah tuan-tuan dan puan eh kita lebih kepada macam ilmu-ilmu yang lain tentang IT ke apa ke tapi yang macam soft skill ya soft skill macam pengucapan awam ni penting. Tapi perlu anda ingat eh memang kalau untuk apa orang cakap untuk kita apa perbaiki diri apa semua tu jati diri apa semua image pengucapan awam ni memang sangat-sangat penting tuan-tuan dan puan. Ada lagi nak nak berkongsi Silakan. Ya. Ya, ya, so. Uh, silakan. Uh, saya nak kongsi nak berkongsi sikit. Ya, yeah, Puan Haizan okay, uh, eh. Ya, so. sebenarnya ya, yeah, sebenarnya pengucapan awam awam ni sebenarnya uh, memang pentinglah untuk kita sebagai pegawai penjawat awam ya, yeah. tetapi walaubagaimanapun uh, kemahiran at least sedikit kemahiran uh, pengucapan awam ni perlu ada kepada semua orang, tak kiralah dia driver ke dia tukar kebong eh. Hmm. saya ingat lagi pada masa saya bertugas di tempat yang lama, hmm. sebulan sekali kita akan buat pengucapan awam di mana kita bagikan kepada grup-grup kecil hmm. termasuk driver, kerani ya, hmm. cleaner semua ada kat situ dan sebulan sekali kita akan kita akan buat rotation untuk berucap hmm. jadi MC. Okey. Jadi MC sebab kita nak bagi kemahiran supaya dia jangan gemuruh, kemahiran uh, uh, supaya dia boleh bercakap dengan selesa dan uh, apabila sampai giliran kepada driver, driver lah akan jadi MC. Apabila sampai giliran kepada kerani, kerani lah jadi MC. Dan kita buat di, di, pejabat lama saya itu kita buat beberapa tahun, eh beberapa tahun. Uh, dan alhamdulillah dia memang berkesan lah, memang berkesan sebab dia apa hands on Handsome ya. punya latihan Dibuat Aa. di pejabat lama saya lah Di mana tu Puan? Kalau saya boleh lah. sharekan pejabat mana tu? Kalau di pejabat lama saya dulu Di pejabat jemaah Nazir negeri Johor okay. Sekarang saya SIP Di Pasir Putih Aa. Kelantan Aa, Aa. Di negeri Johor dulu uh, kita, memang buatlah, uh, kita memang buat lah Kita memang buat Sebab di Johor Sebulan sekali uh, Satu tim ni dia akan handle Satu majlis uh, rasmi Majlis rasmi Uh, tetapi dalam setiap tim tersebut dia ada beberapa beberapa ahli ahli tersebut termasuklah driver dan semua warga hmm. warga di situ lah. dan uh, rotation untuk berucap uh, adalah tak kira sama ada dia pegawai ataupun dia staff. Hmm. Okey, alright. Terima kasih Puan Aizan. Perkongsian yang sangat apa orang cakap ya sangat menakjubkan ya daripada Puan Aizan ya. Ha, dia beri peluang ya kepada apa tu kepada cleaner kepada driver untuk berucap juga untuk membina ya dia orang punya apa tu confident level ya tuan-tuan dan puan-puan ya sebab mereka ni ya mewakili satu ke satu jabatan juga kan ah ha, taklah hanya sebagai apa yeah. pegawai, -pegawai saja kan betul ha. betul sebab nanti kalau kalau guest kalau visitors mari uh, mereka kena sambut visitors tersebut dia kena tahu hmm. kan. betul lah. betul dia betul. kena tahu bercakap uh -huh. secara sepatutnya lah eh. Yalah, yalah. Ha uh, ah. Uh. Okey, sangat best sekali ya perkongsian daripada Puan Aizan. Ya, mungkin apa pada saya ini uh, apa antara yang baru, perkara yang baru ya. Uh, mungkin di kalangan anda pun boleh orang cakap praktikkan nanti kan. Ha uh, kan? Okey, terima kasih sangat-sangat bernas sekali ya. Ada siapa lagi uh, nak nak share kan tentang kenapa pengucapan awam tu penting? Okey, tuan. Yeah. Saya uh, Razia. Uh, sebenarnya Pengucapan awam ni ialah uh, Satu bentuk uh, komunikasi yang sangat berkesan Tuan kerana hmm. uh, Satu dia melambangkan uh, Budaya kita lah sebagai orang Melayu Ada tata susila tertentu yang kita Kena patuhi uh, Bukan cakap-cakap uh, macam Pasal-pasal dan sebagainya kan yeah, Dan uh, Ada Perkara yang kita nak sampaikan tu perlu jelas Tepat dan uh, dapat Memberikan sesuatu maklumat tu Dengan berkesan kepada audiens Okay, uh, saya nak konsilah tuan. Saya yeah. dah dapat melahirkan seorang uh, pengacara, <laughs> uh. pengacara. Ha? Okay, uh, darah yang mengalir lah sebenarnya. Alhamdulillah. Okay. Uh, anak saya dah jadi pengacara TV. Uh. Uh, Adalah satu channel TV ni. Okay. Ah, okay. uh, uh. jadi uh, saya rasa apa pengucapan awam yang biasa didengar oleh anak-anak tu menjadi uh -huh. satu inspirasi kepada mereka uh -huh. untuk Tania di khalayak okey. dulu Kansi dekat mana sahaja. dekat apa radio ke apa ke uh, unit berita ke macam mana dulu? Cikit-cikitlah saya sikit lah. saya Suansi, sikit lah. saya, ha. saya di sekolah. Sekolah <laughs> so uh, tapi uh, bakat saya, tu lah bakat uh, berucap uh, ke, semua tu lah. Ah uh, uh, mungkinlah uh, itu anugerahkan uh -huh. Tuhan kan tuan kan? Biasa-biasa uh, yeah, jadi, yeah. Uh, biasa saja biasa saja. Jangan <laughs> risau sebetulnya semua orang boleh belajar benda ni eh? Yeah. Uh, taklah macam kita rasa kita tak ada suara Kita tak ada penampilan, tak ada package yeah. uh, Tak betul sebetulnya tuan-tuan Benda ni semua boleh boleh belajar lah Kecuali kalau apa apa yang dikatakan You memang lahir untuk jadi pengacara ke You are born leader ke Itu lain lah Itu yeah. sebagai bonus lah uh, Tapi benda ni boleh belajar eh? Yeah. Jangan risau tuan-tuan boleh belajar Okay, alright. Okey, terima kasih ya atas anda punya apa tu, anda punya uh, uh apa tu perkongsian. Yeah? Okay. So, saya nak share kan, saya punya script apa sorry, saya punya ni slide. Okey, alright. Uh, Okey, uh, ah, ini antaranya tuan-tuan dan puan-puan ya kepentingan pengucapan awam saya bagi apa explanation sikit sajalah yang ini ya. so kat sini ada 3M. Ha, kalau tuan-tuan perasan kat situ ada 3M. So boleh ringkaskan ya eh, tuan-tuan dan boleh tuliskan di uh, apa tu nota ya nota anda uh, kepentingan pengucapan pengucapan awam tu uh, adalah apa uh, uh, 3M. Uh, tip dia 3M. Apa M yang pertama? M yang pertama adalah memenangi hati pendengar tuan-tuan dan ya. Yang kedua memotivasikan atau memberi inspirasi M kedua dan yang seterusnya ketiga adalah memberi tahu. Ha ya yeah. so 3M memenangi hati pendengar, memotivasikan ataupun memberikan inspirasi ha, dan juga yang ketiga tu adalah memberi tahu tuan-tuan dan puan-puan ya. Ha mungkin uh, antara tiga ni, ha uh, antara tiga ni tuan-tuan rasa yang mana yang macam tuan-tuan rasa ada cabaran di situ? Ha bila hendak uh, melakukannya adakah memenangi adakah memotivasikan orang lain ataupun memberitahu uh, anyone nak share rasa-rasa antara tiga ni mana yang mencabar <laughs> memenangi hati pendengar tu mencabar okay. tu alright okey memenangi hati uh, pendengar sama saya rasa nak memenangi hati pendengar tu mencabar <laughs> sangat haa uh, mencabar kan Okay, ada tak yang memotivasi ni dia punya masalah memotivasikan orang ada tak ada tak memotivasi ada ataupun kot, memberi... kan? ada ada ha haa ha, ada kot hmm. ha ada kan ha, mesti ada punya ataupun satu lagi memberitahu ha yeah? memberitahu kadang-kadang apa yang cuba disampaikan tu orang tak tahu ataupun bukan tak tahu orang tak faham kan ha, ataupun bila dia bercakap start dia mula bercakap je orang dah mula main handphone ha ya yeah? ha, start je assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh hari ini saya ingin memberikan taklimat tentang orang dah buka handphone orang dah main WhatsApp ya orang dah tweet dia tweet kawan dia apa semua kan ha, lepas tu kita tanya balik apa yang dia tahu tadi haram Dia tak dengar kan ha, itu yang membuktikan yang kita ni apa tu ha, kurang ya daripada segi untuk memberitahu ya kepada apa pendengar ha, so apa dia ya yang kita masukkan dengan memenangi hati pendengar ha, yang ini tuan-tuan dan puan, -puan ya ha, tidaklah hanya ha, dalam konteks katakan kita bercakap depan orang ramai di pejabat ke apa-apa kan ataupun masa kita memberikan attaklimat ha, kan Ah, ha, kita dengan isteri kita pun sama tuan-tuan dan puan ya. Ah, ha, dengan suami kita pun sama ya. Ah, ha, dengan anak kita pun sama. Ha, ada tak pagi tadi anak minta sesuatu daripada tuan-tuan dan puan? Ada tak? Ah, ha, dia cakap nak mainan ke ba, tolonglah ba belikan satu mainan ni kan. Ah, ha, adik nak main ni abah-abah belikanlah kan. Ah, ha, itu Dikira ha, cubaan untuk memenangi hati pendengar juga kan. Ah, ha, eh? ya. kadang kita nak minta sesuatu kepada pasangan kita kan. Uh, yang yang apa tuan-tuan dekat sini kan uh, nak suruh isteri kita masak sedap. Ah uh, yang yang uh, tolonglah masak uh, ketam masak lemak petang ni abang lama tak makan kan. Uh, itu pun cubaan juga untuk memenangi hati pendengar ya tuan-tuan dan puan-puan. Ah uh, so benda-benda ni berlaku ya di sekeliling kita ataupun kita cuba ya untuk uh, apa tu uh, ajak kawan kita lah. Uh, Cik Zani sebagai contoh. Eh uh, jom kita ni amat uh, jom mat kita kita pergi ni kita pergi apa tengah hari ni kita pergi alamanda sekejap teman aku uh, aku nak beli aku nak beli barang lah sebagai contoh kan ha uh, so kalau dia ikut so maksudnya you lah memenangi hati dia cik zani uh, kalau tak ber, apa tak berjaya tu tak boleh lah maksudnya uh, tak berjaya lah untuk memenangi hati dia kan uh, so dalam setiap masa tuan-tuan dan puan basically eh ya? uh, so maksudnya kita cuba untuk meyakinkan orang ramai uh, tentang apa yang kita hajatkan apa yang kita nak eh so itu yang dikatakan memenangi hati pendengar so meyakinkan ketua apa semua lebih-lebih lagi kalau kita nak apa tu naik pangkat kan ada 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 ujian ke ataupun ada apa tu temu duga kan temu duga eh untuk naik pangkat dan seterusnya eh so minta kerja baru ke ya ada interview dekat luar ke apa semua tu kan eh? bila kita berjumpa dengan pelanggan eh, kita nak suruh katakan pelanggan tu buat sesuatu ya eh dan juga kita apa present sesuatu ya yeah? daripada apa daripada kementerian ke sebagai contoh ya ataupun yang di luar, -luar tu ya dia orang present tentang produk ataupun tentang suatu perkhidmatan ya tujuannya adalah untuk memenangi hati pendengar ya tuan-tuan dan puan sebab apa tuan-tuan dan puan kita kena ingat tuan-tuan dan puan sebab kita ni berurusan dengan manusia ha, kita bu, bu kita bukan berurusan dengan robot <laughs> ya ha, so manusia ni ada hati dan perasaan. Ha, sebab tu kita kena pelbagaikan kita punya lengguk bahasa, turun naik nada, ada body language, ya, tak bolehlah duduk terpaku diam sahaja. Ya. Ha, so dengan adanya body language, adanya teknik pelbagai suara apa semua tu, insya Allah kita boleh memenangi hati pendengar kita, tuan-tuan dan perempuan. Kan? Dan seterusnya, memotivasi ataupun memberikan inspirasi. Ha, maksudnya, bila kita uh, bercakap kita perlu juga ya memberikan semacam semangat kita berikan energy ya, ataupun inspirasi ya supaya yang mendengar tu membuat tindakan tuan-tuan dan puan-puan ya so maksudnya memberikan inspirasi dengan kita boleh berkongsi pengalaman kita ya pengalaman-pengalaman orang -pengalaman lain orang lain ya ataupun kisah-kisah kejayaan yang pernah kita dengar apa semua tu ya so boleh eh kita boleh masukkan dekat sini ya semacam satu kisah motivasi ataupun cara ya kita bercakap tu ya kena ada apa, apa tu bunyi dia semacam apa memberikan inspirasi kepada orang, orang ramai ya itu yang kedua M yang kedua iaitu memotivasi ataupun memberi inspirasi dan yang ketiganya memberitahu ya tuan-tuan dan puan memberitahu tu kita inilah ya memberikan bila kita apa memberi taklimat dan semuanya so kalau kepentingan pengucapan awam ni kenapa ianya penting so basically apa-apa yang tuan dah tuliskan tadi di box, yang apa yang kita dah share kan yang banyak-banyak tadi ya so ianya termasuk ya di dalam Tiga 3M ni iaitu M pertama memenangi M kedua memotivasi dan M ketiga memberi tahu tuan-tuan dan puan-puan okey so ingat yang ini eh kepentingan pengucapan awam so nanti besok kita ada akan buat test sikit test secara online saya akan apa buat secara apa tu kuisis ya saya rasa mungkin anda pernah dengar Quizzes, so nanti ada dalam 20 soalan ya tentang pengucapan awam ni so ini mungkin soalan-soalan yang saya akan berikan lah so di mana tuan-tuan dan puan perlu menjawabnya nanti so ada online quiz ya so take note yang ni tuan-tuan dan puan okay. okay? right. So bagaimana kita kita berbicara tuan-tuan dan puan Ah, eh, kita berbicara ni ya, sebetulnya bukanlah hanya sebagai kita gunakan perkataan sahaja kan. Ha, kalau tengok dekat situ, yang paling banyak tu yang dekat mana tuan-tuan dan perempuan. Ha. Kita berbicara ni, yang paling banyak tu faktor yang mana satu? Yang pada mana? Hmm. Tanya, tanya apa? Ya? Bahasa kalau nampak tubuh. slide tu. Ya? Bahasa tubuh. Bahasa tubuh ataupun body Language. body language. Ah, ya yeah, body language. So sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, body language ni memainkan peranan yang sangat penting sekali, ya, yeah, faktor yang besar sekali, ya, yeah, iaitu sebanyak 55% tuan-tuan dan puan. Kita punya apa? Kita punya apa ni? Ah, uh, ekspresi, ekspresi muka. Ekspresi muka senyum. Cerita yang happy, kita kena senyum. Cerita yang sedih, kena sedih kan. Tak bolehlah kita beritak limat tu, kita ketawa je memanjang kan. Kita tersengih je memanjang, tak boleh lah kan. Ha, so kalau ada benda serius, ha, pengarah kata urusan seti, seri baru ke baginda sebagai contohnya kan. Ha, so kalau ada benda-benda serius tu, kita kena buat nada yang serius tuan-tuan dan mumpai. Kan? Ha, so kalau ada buat apa majlis makan-makan, ha, so nak kena bercakap apa berucap sikit. Ha, janganlah buat muka apa muka serius, buat muka orang takut kan. So tak jadi orang nak makan semua nanti kan. Ha, so kena sesuaikan dengan majlis lah tuan-tuan dan -tuan lah, puan kita punya mimik muka ekspresi muka, ekspresi muka dan sebagainya. Ya. Ha, lepas tu apa? Yang ni apa? Nampak tak saya buat apa? Ha, saya buat apa ni? Pergerakan tangan gestures ataupun pergerakan hand gesture tangan eh pergerakan tangan tuan-tuan dan puan-puan hand gesture tak payah tak perlu terlampau banyak ya buat sikit-sikit pun okey dah tuan-tuan dan puan-puan janji ada hand gesture eh so kita nanti kita akan belajar macam mana kita nak buat hand gesture katakan kita ada katakan kita buat satu taklimat sebagai contoh ada tiga isi yang kita cuba nak sampaikan isi yang pertama macam mana ya Ha, Poin yang pertama tuan-tuan dan perempuan. Ha, mungkin boleh cakap macam ni. Ha, kan? Ha, yang pertama tuan-tuan dan perempuan. Ha, ataupun macam ni. Yang pertama tuan-tuan dan perempuan. Kan? Lepas tu cerita lah. Cerita, cerita. Lepas tu masuk yang kedua. Ha, Poin saya yang kedua tuan-tuan dan perempuan. Ha, sebagai contoh. Ataupun yang kedua tuan-tuan dan perempuan. So, bila nak masuk sesuatu poin yang baru, sebagai contohnya, ha, kita buat pergerakan tangan yang baru. Ha, macam tu lah ha, ya? Nanti kita akan uh, sharekan dengan lebih uh, detail. Ya? Itu bahasa tubuh. Uh, so macam-macam kan uh, mata ya yeah? uh, pandangan mata yeah? perlu tak anda untuk melihat setiap orang bila anda bercakap katakan dalam bilik tu ada 100 orang ya yeah? yang dah biasa-biasa bercakap ni hero-hero hero hero, hero, -hero ni tak payah Ah, ha, yang tak pernah yang jarang-jarang apa jadi MC yang jarang-jarang bentar lima ni ha, jawab jawab salah saya perlu tak kita tengok ke setiap mata <laughs> pendengar kita tuan-tuan dan puan -tuan -tuan. perlu tak Perlu. Siapa kata perlu? Angkat tangan. Siapa kata perlu angkat tangan? <laughs> Okey, siapa kata tak perlu angkat tangan? Ha, eh? Ha, so jawapannya tak perlulah semua kan. Sebetulnya tak perlu semua. Cukuplah katakan di satu sudut tu, ya, katakan apa tu di satu sudut tu ada lima orang. Ha, dekat situ ada Wan Maizura, dekat situ ada Johanna, Dekat situ ada Suriani, ada Cik Muhammad Syukur, ada Cik apa, ada ada Puan Razia sebagai contohnya. Ya. Yeah? so kita tengoklah siapa yang duduk di tengah. Katakan Puan Razia duduk di tengah, you tengok saja eh, yeah? mata Puan Razia. So bila you tengok mata Puan Razia, seolah-olah orang yang dekat-dekat dia tu akan menganggap you tengah tengok dia juga. Ha, uh, itu antara dia punya tip-tip dia lah. Ya. Yeah? Okay, so pedak juga nanti kalau nak tengok tiap-tiap mata kan ha, Kalau ada lima orang aja tak apalah Kita bolehlah tengok mata yang lima-lima tu kan Tapi kalau dah seratus orang Dah dua ratus orang satu dewan huh, Macam mana kan ha, So kita buat satu pandangan ya, Khususkan kepada seorang saja ya. So nanti so, yang lain-lain tu akan menganggap kita, akan, kita tengah melihat mereka juga ha, Itu dia, dia, antara dia punya ha, tip dia Lepas tu suara, ya, ha, penting juga, ya, tuan-tuan dan puan-puan, suara dan nada, ya, suara dan nada ni ha, dalam 38%. Ini yang kita namakan sebagai apa? Apa tu yang yang saya cakap apa tadi? Ha, ini apa? Turun naik suara kita lah, ya, aa, nada kita. Ada yang naik, ada yang turun, apa semua tu, ya. Ha, so itu penting. Janganlah aa, maksudnya mendata saja, kan? Aa, lepas tu perkataan. Nah, ha, eh? ya, perkataan pun Uh, ya walaupun is one of the component juga eh, tapi dia tak memainkan peranan yang yang banyaklah ada 7% tapi penting juga eh, untuk katakan Kataan tu kita sebut uh, sepatah ya eh, dan sepatah eh, tak adalah macam kita bunyi macam merungut mumbling apa semua tu macam orang tak dengar kan uh, slow sangat kita cakap kan uh, the best ya yeah, paling terbaik kita sebut sepatah uh, sepatah and then uh, moderate lah maksudnya secara medium lah gaya kita bercakap tu jangan perlahan lahan sangat pun tak boleh ya kuat sangat pun tak boleh tinggi sangat pun tak boleh bersederhanalah tuan-tuan dan no. Itu yang the best lah. Tapi make sure semua dengar sebutir-sebutir apa yang kita cuba sampaikan. Ya. Ha ini antara uh, kenapa ya bagaimana kita berbicara ya ha, selama ni mungkin kita ingat uh, perkataan saja kan. Ha, tapi sebetulnya bahasa tubuh ya body language tu memainkan peranan ya. Ha lebih-lebih lagi kalau macam sekarang apa ada tak di kementerian ke ataupun di JPN ke di, di mana anda memberikan taklimat tanpa rostrum. Ha ada tak? Dah, dah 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 try tak? Kan? Ha sekarang dah dah more towards that kan. Ha dan kita nampak dah punya macam apa menteri-menteri kan, menteri-menteri di kementerian kan, kebanyakan je dah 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 mula bercakap di apa di di atas pentas tu tanpa rostrum. dia bercakap saja dengan dia memegang apa tu mikrofon Ah ya. so dia bercakap saja. Dia berdiri dia bercakap. Dia tak ada pakai mikrofon. itu yang sebetulnya lebih baiklah Tuan-tuan dan puan-puan. Ya. kalau kita cuba untuk memberikan sesuatu taklimat ke kalau jadi MC tak apa. MC dia ada meja dia apa kan. Ya. ya tapi kalau yang itu maksudnya a Tuan-tuan dan puan-puan boleh berlatihlah ya untuk sesuaikan apa tu uh, diri anda dengan bercakap secara bebas lah Maksudnya uh, tidak uh, terkongkong dengan uh, dengan rostrum sahaja uh, yeah. Kena belajar juga yang itu Okay, alright uh, Saya nak tanya uh, ta Nanti boleh eh, tuan-tuan dan perempuan uh, Saya nak dengar daripada tuan-tuan dan perempuan Anggaran 2 hingga 3 minit Bercakap tentang sesuatu topik Ataupun tentang diri anda pun boleh Tak ada masalah uh, Boleh ke Puan Aminah? Boleh start dulu ke? Puan Namidah dah dah dah, dah terpanjat dah, dah tu. <laughs> boleh ke Puan Namidah readykan satu topik? Kalau tak ada topik pun cerita pasal diri you pun dah cukup lah. Ha, kita just nak tengok dulu macam mana you berinteraksi. Ha, kalau di apa tu kalau di apa secara face to face ah ha, lagi best kan kita boleh nampak kan macam mana dia berdiri dia semua kan tapi tak apa ya walaupun secara online ni kita boleh nampak ha, at least adalah Ha, macam pergerakan Apa tu ha, Muka kan ha, Lepas tu ada Pergerakan tangan pun Dah cukup dah Tuan-tuan dan perempuan ha, Bukan sekarang Kejap lagi eh Puan Midah, eh Get ready eh <laughs> sekejap lagi ha, Okay ready eh Puan Sureni boleh eh Puan Sureni Boleh bercakap eh ha, Tak apa Nak gunakan skrip Cuba saja ha, Cuba saja Maksudnya kita redah saja Kita buat saja Tuan-tuan dan perempuan ha, Kan macam Nike kan ha, Iklan Nike tu kan Apa dia punya Tagline dia Just. Yes. Okay just do it. do it kan just do it kan buat saja tuan-tuan dan puan tuan, tuan. kalau kita tak try kita tak buat kita tak tahu kan ha uh, eh so kita buat saja tuan-tuan dan puan tuan -tuan. tapi sebelum tu saya nak tanyalah ah uh, puan Hamidah berikan saya puan Hamidah Yahaya daripada JPN Johor yeah. anda punya idola tentang pengucapan awam ni ah uh, you dengar dia bercakap tu wow bestnya dia bercakap ni siapa dia puan Hamidah oh Okay Sebelum ni saya saya suka dengar Anita Pimos bercakap eh dekat TV. Tak maaf. Ah uh, sebelum ni saya suka dengar Anita Primus bercakap di TV3. Oh, okey okey TV3 tu. Okey alright. Kenapa ya? Anita eh? Primus Anita Primus. Ah kenapa eh? ya? Saya suka dia. Ah uh, sebab saya suka dia bercakap sahaja bersahaja. Hmm. Ah, uh, dan orangnya pun ada dekat sini sekarang. Ah, okey okey. Right. Ah, ah, ah. ah sangat bertuah uh, juga kan ha ada apa ada ada apa selebriti lah kan ha yes ha uh, okay. saya memang suka dengan dia cakap bersaja, je eh uh, bila baca berita atau uh, bagi informasi tu uh, uh, jadi uh, jelas dan nampak muka dia yang ceria yang doa uh, jadi daripada situlah saya saya sukalah uh, tengok dia punya ni. Ha ha. Nanti suruh dia dia. dia dia buat satu demo nanti. Ya <laughs> ha -ha. yeah, betul. Ha. -ha. Okey, nak tanya puan Zaleha. Terima kasih puan Bidah. Puan Zaleha, anda punya idola siapa tentang pengucapan awam? Tak kisahlah dalam negara ke, ya luar negara ke tak kisah. Ahli politik ke, ya, selebriti uh, ke tak kisah. Uh, terpulang. Ha. Uh, kalau bercakap tentang idola ni, saya tak ada lah idola yang uh, yang betul-betul yang saya saya suka tapi Apabila saya menonton televisyen dan sebagainya, melihat selebriti itu kan. Okey, di sana kita kita sambil belajar bagaimana dia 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 buat pengucapan, macam mana dia mengendalikan program macam tu. Betul. betul-betul uh -huh. idola tak ada sangatlah. Kalau dulu ada a uh, Farid Ismail tu. Farid Ismail. Ya. Yeah. Uh. Uh ha. -huh. Ada kelainan dia kan? Ha, uh, kali yeah. sebelum dia buat apa tu penutupan tu ada dia punya kata-kata pujangga dia kan. Ha dia kalau dia baca berita kan memang saya suka dengar. Ha, kenapa tu? Suara dia macam mana? Tu, kalau kalau puan Zaliha boleh dapat kan. Suara Farid tu macam mana dulu? Dia suara dia kan yang dia jelas tau. Dia jelas boleh suara jantannya tu. Ah. Ha. dia dia macam sebutannya bulat, jelas. Kemudian dia ya. dia bersahajalah besa aja ya suara dia dengan suara manly lah orang cakap kan yeah. uh, manly voice apa, -apa semua tu yang you know, best sebiji bijit dengar kan ya yeah, yeah. kita yeah. boleh dengar dengan jelas. Uh, terima kasih Pak Zaliha. Uh, okay. eh, silakan Puan Wan Maizura. Uh, you tengok kalau dengar orang ni bercakap oh bestnya uh, kan <laughs> siapa dia? <laughs> tak dengar Puan Maizura, Puan Wan Maizura tak dengar. <laughs> Hello. Ya, yeah, yeah, boleh. Ah, okey. Dengar saya. Okey. Ah, uh, kalau saya, saya suka Nomala Syamsudin. Okey, Nomala Datin kan? Datin Nomala kan? Eh? Yeah, Datin Nomala. Ha. Ah, kenapa tu? Apa? Uh, dia bersahaja. Uh -huh. Dan sekali dia berbicara, uh, topik tu dekat dengan kita. Okey, alright. Nampak uh -huh. lagi macam macam dia macam apa orang cakap senang kau orang nak faham apa semua kan dia boleh menyalami yeah. diri pendengar dia kan ha <laughs> ha yeah. okey Okay right terima kasih puan-puan okay, normalah syamsudin right okey next siapa lagi nak nak share puan noziha puan noziha daripada Pontian dipersilakan ustaz ke okay, ustazah ya, lah ke boleh juga ah, tak ada masalah ya yeah, okay. silakan uh, saya pernah jadi MC masa ustaz uh, sorry Dr Fazilah Kamsah. Ah, okey. Okay. Saya memang uh, saya memang sukalah bila saya tengok oh, oh orang ni knowledgeablenya. Ah uh, lepas tu uh, bila dia cakap dengan suara dia yang serak-serak basah tu kan, saya rasa macam oh dia boleh capture tau audience yang tengah mendengar tu. Saya memang really lah Ada ah. respect, kan, pada Dr Fazilah Kamsah. Ah uh, okay. saya rasa dia memang uh, idola saya lah. Okey, alright. Okey, ya eh, ramai. Terima kasih. Ya, panusia memang ramai peminat ya Dr Fazila Kamsah kan kita tahu kan dengan apa he's a very apa knowledgeable apa semua tu kan ah uh, perasan tak kalau dia cakap dia tak ada macam apa nada tinggi-tinggi sangat kan perasan tak eh macam menjerit sangat pun tak ada sangat kan kadang-kadang macam apa biasa saja kan eh. tapi mungkin sebabkan dia punya apa uh, lenggang-lenggok dia apa semua tu baru kata ada tadi ada macam suara serak-serak dia apa semua tu kan dengan body language ada dia selalu body language je dengan tangan apa semua tu kan uh, kan lepas tu dikatakan dia banyak buat macam dia berhenti sekejap lepas tu baru dia go to the next point apa semua tu kan so which is which is very good kan okay. okey terima kasih pandu ziha siapa lagi nak share dia punya idola lah kalau boleh lah ya silakan tuan Cik Alif kah? Cik Alif ada tak Cik Alif? Cik Alif tak ada? Okey Cik Alif. Mesti ada idola seorang kan Cik Alif? Uh, unmute kan Cik Alif? Cik Alif kena tu dulu, kena apa? Kena unmute dulu. ah, ah ya. Okay. Yeah. Alright, terima kasih. Itu teknik untuk mendapatkan masa tu berfikir, kita mute dulu. Betul. Ha, -ha. Ah. Ah. Ah, tu antara teknik-teknik dia tu. Ha ah, ah, okey, okay. yeah, teknik soal speaker. Ha. Ah. Ah, betul. Ah, uh, uh, kesilapan yang disengajakan insya-Allah. Ya. Ya, okey. Okey ah uh, terima kasih uh, tuan moderator kita panggil ini tuan Bashah ni. Ha uh, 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 ah yeah. Dia okey pada uh, soalan tuan tadi uh, siapakah idola yang diminati eh? Ya? Uh, ah uh, betul. Okay, idola ni uh, kalau dalam bidang uh, zaman sekarang ini, tak jenaktifkanlah orang akan meletakkan idola macam seperti artis terkenal. Hmm. Tapi uh, selaku uh, orang biasa saya meletakkan idola sebagai Rasul uh, Junjungan Rasulullah Sallallahu uh, Alaihi Wasallam sebagai uh, orang kata apa satu cermin yang kita sama-sama contohi teladani untuk menyelesaikan kehidupan dan hmm. untuk mengenali Rasulullah ni kita semua tahu dalam kitab, -kitab banyak diterbitkan dan juga dalam pengajaran-pengajaran ustaz uh, di rumah tuan-tuan perempuan pun ada berita pada anak-anak hmm. uh, apa itu Rasulullah dan apa itu peribadi baginda tidak perlu yeah. huraian panjang cuma hmm. itu kalau untuk jawab soalan uh, Uh, idola saya adalah uh, satu kita guna tangan eh satu <laughs> uh, Rasulullah wasallam terima kasih tuan Basha okay oh. alright terima kasih ya yeah. uh, terima kasih cik alif ya yeah, atas anda punya ya yeah, uh, perkongsian ya yeah. uh, so ya yeah, junjungan kita ya yeah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan dia punya idola jelah okey terima kasih uh, puan Nazihah, puan Din boleh share tak siapa puan punya ni idola uh -huh. Oh, tengah ada ada urusan di situ. Uh, Azwani? Azwani Noni. Uh, Azwani Noni. Silakan Azwani. Ada tak penyampaian uh, penyampai berita ke apa ke kan? Sebagai contoh ada tak? Kalau idola ni kan a Chefful. Ya. Saya bagi arwah apa mesti easy. Dia ada tagline dia. dia ada tagline dia. Ah. Lalu kan kalau kita dengar dia ada yang ceria kan. Ya betul. Motivasi kan. Ya. Uh, ah, cek main ni apa? Mari-mari ah, selamat beramal. Ah, uh, uh, Prof Prof Easy kan? Ha. Ya, ya, ya. Ya, ha, ya. Okey, ya. Terima kasih ya, yeah. terima kasih Puan Azmani ya. Yeah. Uh, sebab tu orang selalu ingat dia. Ha, uh, kenapa? Sebab dia ada dia punya tagline tu kan. Uh, sebelum dia end dia punya session tu dia ada dia punya tagline uh, selamat beramal Apa semua tu. Uh, sebab tu orang senang ingat dia eh. Kan? Uh, okay, right ya. Yeah. Terima kasih. Ah, uh, ha, Puan Azmani Ada ke idola sesiapa ke? Ada. Ha. Takkan tak ada kan? Ha. Sebenarnya saya suka Ustaz Kazim Alias. Ustaz Kazim. Kenapa ha, Ustaz? Sebab ada? sangat santai. Hmm. okay? sangat santai tetapi uh, saya rasa berkesanlah yang disampaikan tu. Hmm. Di samping dia punya lelucon itu. Ha. Ha menyebabkan kita tak lah bila mendengar. Ya. Ha okay? Ha ada lawak jenaka dia apa ya. semua. Ha, ha. okey, terima kasih. Terima kasih. Okey, siapa lagi saya nak tanya ni? Eh? Alright. Ah uh, Leli ada ke? Puan Leli? Puan Leli? Ataupun Puan Leli ada urusan lain ke kat situ? Puan Leli? Ah ha, Puan Leli. Okey. <laughs> Puan Leli dari mana Puan Leli? Ah uh, Assalamualaikum. Salam. Sekejap ni. Uh, saya dari BPG. Ah, apa semua mesti lah. Okay, Ah, uh, okay. saya saya tak ada lah. Um, apa kata? Uh, idola. Uh, idola yang betul-betul uh -huh. Cuma saya suka mendengar daripada TikTok lah sebanyaknya. Ah, uh, okey. Alright. Uh, saya banyak uh -huh. dengar daripada TikTok. So saya tak ada particular yang saya suka. Cuma saya dengar hmm. aje yang mana saya menarik, hmm. saya dengar aje. Hmm. Uh, saya lebih suka dengar daripada TikTok lah. Okey, okey. Alright, alright. Ha uh -huh. okay. uh -huh. Terima kasih Bunali. Ya, eh, daripada TikTok eh? TED ya. Uh -huh. kan. Ah, uh, TED eh? boleh boleh pergi dekat YouTube tu ada banyak penceramah-penceramah daripada ya, sesi TED Talk tu kan so kita boleh belajar daripada situ kan so nanti ada masa nanti kita nak tengok antara apa tu TED Talk TED Talk yang apa yang yang sesuaian lah ya uh, siapa lagi boleh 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 share kan dia punya idola lah ataupun dia punya apa tu orang yang disukalah kan tentang pengucapan awam ni siapa lagi siapa lagi yang belum silakan silakan siapa ni Ha, kalau senyap macam ni saya panggil nama lah terus lah. Ha, boleh eh Surya ni? Puan <laughs> Puan senyum saja saya nampak kan? Ha. <laughs> ini antara teknik pengucapan Sekejap. Ini antara strategi pengucapan awam ya tuan-tuan dan puan ya. Kalau anda nak kekal bersemangat ya bila bercakap especially kalau anda bercakap di face to face kan ramai kan katakan ada 100 orang ya. ataupun dalam screen yang ini katakan ada 25 50 orang ya Cari lah muka-muka yang sentiasa senyum, muka-muka yang ceria. Bukan apa, muka-muka ha, yang sentiasa ceria senyum ni dia akan memberikan Adai. anda semangat, tuan-tuan dan puan-puan. Ha, itu antara dia punya tip je. Saya baru sejam mau bertapuk tadi. <laughs> ah. Aznil. Aznil Haji Nawawi. Okey. Kenapa? Ya. Kenapa anda suka Aznil? Ha. Kenapa? Sebabkan dia dia pandai uh, dia cakap ikut situasi. Kalau dia sedih, kita pun rasa macam eh sedihnya, menangis, <laughs> macam menangis dia. Kan? Kita Lepas pun su, kalau dia menangis, lucu, kan? kita uh, kita akan ikut ketawa Lepas kalau dia serious, yeah. uh, kita pun terus macam ambil prihatin dengan apa yang dia sampaikan. Uh, Betul. jadi dia macam pandai ubah watak ikut ikut Betul. situasi. Betul kan? Memang ya Azniar <laughs> tu memang apa orang cakap very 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 talentedlah. Ha uh, kan kalau perasan kan Azniar tu uh, rancangan budak-budak pun dia buat kan? rencangan orang dewasa pun boleh kan ah lepas tu yang baru-baru ni macam ada yang saya tak, tak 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 perasan apa nama dia tapi macam lebih kurang macam bersamamu punya punya style lah kan ah <laughs> uh, kan yeah. dia boleh buat orang sedih apa semua tu kan uh, which is very good ah uh, itu Aznel punya apa talent lah ah uh, kan dia boleh buat orang ketawa ceria ya dengan dia punya apa tu lawak jenaka apa semua tu dia boleh berlaku kan yeah. kan ha kan uh -uh. Macam -macam. Uh -huh. okay, macam okey alright alright so okey okay. terima kasih so ni. okey okay. okay. Uh, siapa lagi ni yang tunduk-tunduk ni saya tanyalah yang tunduk-tunduk ni Puan Sharifah Puan Sharifah terlambatlah naiknya muka Puan Sharifah saya kan seorang Puan Sharifah uh, anda punya ya uh, anda tengok dia ni bercakap oh macam sukalah tengok dia bercakap gaya dia boleh ke kan, Puan Sharifah saya uh, sharekan Dah hilang dah Puan Syarifah ni. Tadi ada. Puan Syarifah. Ah, ya, kembali semula. Ah -ah. Ah, saya idola tu saya tengok semualah juga kan. Ah -ah. Tapi saya kagum bila hmm? mana tengok TV rancangan Wow Shop, Go Shop. Macam ah. mana dia cakap untuk mempengaruhi orang untuk beli produk. Oh, saya susah okay. nak membeli, susah nak beli jadi saya perlu bantuan orang lain. Jadi bila tengok saya nak beli satu satu barang, saya tengok benda tu apa maklumat yang dia sampaikan, dia saya guna. Jadi hmm. saya pun. Ha, saya saya kagum jugaklah dengan uh, pengacara TV yang menjual barang ni. Betul, betul, betul. Ah, ha. ke, ke banyak dah terbeli pun Charifah daripada workshop ni. <laughs> Lalu kalau nak beli barang yang ni saya tengok situlah aa uh, kan okey terima kasih puan Sharifah lain daripada yang lain eh puan Sharifah punya apa feedback saya pun tak terlintas ya eh. sepanjang saya buat yang ini tak terlintas juga apa yang pasal workshop tu memang ya ah eh. uh, workshop ni memang dia ada orang cakap apa tu uh, yang pertama tadi m yang pertama iaitu memenangi kan saya rasa yang memotivasi pun ada kat situ Ha, dia kena apa tu dia ada satu cara dia lah supaya orang beli produk dia kan ha, tak beli pinggan mangkuk ataupun cerik yang yang biasa-biasa tu kan ha, kan? dia beli cerik yang mahal apa semua tu kan kan ha, so dengan memberitahu tu pun apa lengkap dia punya apa tu maklumat apa semua kan ha, so memang kalau workshop tu kalau kita tengok bukan orang yang yang biasa-biasa boleh jadi pengacara dia kan dia kena orang yang cakap memang kena laju lepas tu kena lancar tak boleh tengah gagap lepas tu kena apa energy Ya, gaya apa orang cakap dia punya tenaga tu kena ada. ya. Uh, yeah. so okey, terima kasih eh Puan Sharifah eh. Okey, so saya nak tunjukkan beberapa video ya tuan-tuan dan puan tentang uh, beberapa orang uh, bukan selebriti lah ya antara uh, mungkin ada yang anda pernah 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 tengok ya ataupun mungkin tak pernah tengok ya. Saya akan buka sejak-sejak sajalah mungkin dalam 2 3 minit macam tu ya ataupun kurang. So lepas tu bila saya stop saja ya, saya nak tuan-tuan dan puan-puan uh, berikan komen. Ah tentang video tersebut. Boleh ya? Eh? Boleh ya? Eh? Okay, right. Okay, sekejap ya. Saya akan sharekan. <coughs> Okey, saya nak tunjukkan satu video. Yang pertama, saya so minta bila habis video nanti a uh, mungkin 2 3 orang nanti just berikan uh, pandangan anda, ya. Yeah? Okey. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Silakan. I'm Raymond Go and you're watching Nightline. The headlines. sultan muhammad kalimu abdicates as yang di agong and 40 killed in gold mine collapse in afghanistan good morning sultan muhammad kalimu has stepped down from his post as the 15th yang di agong effective sunday the comptroller of the royal household in a statement said Sultan Muhammad Kalima had officially informed the matter to other monarchs through the Secretary of the Conference of Rulers via a letter. The Sultan of Kelantan also thanked the monarchs for electing him, electing him as the king, as well as Prime Minister Tun Dr. Mahathir Muhammad and the government for their cooperation in administering the country. As for the people, he urged all Malaysians to stay united. So that the country will continue to be peaceful and harmonious, Sultan Muhammad Kalima also has prepared, has also prepared to return to Kelantan to be with the state government and the people in protecting and developing the state. The Sultan of Kelantan was installed as the Yang di Pertuan Agong on 24 April 2016. The application of Sultan Muhammad Kalima as Malaysia's head of state is the first in the history of the country. Meanwhile, the Conference of Rulers will convene a meeting on Monday to discuss the matter, but it is unclear if a decision would be made immediately. Okey, tuan-tuan dan perempuan. Ah, kenal tadi tu? Siapa dia? Pernah dengar tak dia punya ni? Dia punya apa tu? Biasa dia malam-malam. <laughs> ah, Mr. Raymond Goh. Eh, Raymond Goh ni biasa dia malam. Ah, TV3 punya night line, pukul 12 kan? Dia siang-siang tak ada. <laughs> Prime time pukul 8 pun biasanya dia tak ada. jadi ha, dia dia malam pukul 8. Ha, saya nak tanya feedback anda lah tentang Raymond Go, cara penyampaian dia apa semua tu, lenggan-lenggok dia macam mana. Ha, boleh boleh share kan? Sebab kita nak belajar daripada the expert kan. Ha, so which is good kalau kita boleh tengok cara dia apa semua and then kita boleh apa aplikasikan ya, implementkan apa yang dia buat tu. Silakan. Tuan. Ya. Yeah. Okay. okay. Saya. Suara, suara dia tuan. Ha, kenapa suara, dia? Suara, suara dia tu memang suara pembaca berita yang dengar je memang memang nak tengok lah. Ha, macam tu. Ha. Okay, memang suara yang sangat mantap lah. Merdu eh. Merdu dan macam ada macam ada gemar-gemar sikit. Macam macam kita bercakap hmm. dengan mic tau. Ha kalau kan kan, lain kan suara kita dengan dalam mic dengan suara betul, biasa. Betul. Betul. Ha, dia okay. tak yang menjerit. Dia tak lama yeah. dia dah ha. apa bercakap uh, very clear suara dia kan. So, so intonasi dia tu memang sesuailah untuk membaca berita. Sebab hmm. berita ni dia adalah penyata, yang yang itu penyataan kan? Uh. Penyataan, penyataan. Jadi memang sangat sesuai dari segi intonasi dan juga dari segi sebutan. Uh, memang jelas sangatlah. Okay. kan? Sedap kan dengan suara dia kan? Sedap. Sedap <laughs> terima, terima kasih. Terima kasih Puan Razia. Uh -huh. Yang lain-lain boleh berikan apa pandangan anda ataupun apa yang anda boleh belajar daripada Mr. Raymond Goh dan boleh praktikkan? Uh, boleh saya tambah sikit kan? Boleh, boleh. Uh, Puan Nozihah, silakan. Okey, uh, yang saya nampak bila kalau uh, bahasa Inggeris ni uh, uh, apa uh, Raymond Goh ni dia boleh stress pada silibel-silibel untuk ditekankan The certain meaning Sebab hmm. kalau English Dia ada certain syllable You need to stress uh, Barulah uh, The meaning comes through uh, Betul Saya rasa memang uh, In terms of pronunciation Smoothly done macam cantik hmm. lah Dia punya hmm. uh, Dia punya penyampaian tu Mm -hmm. kasih, ya betul kan? ada sesuatu apa macam beberapa perkataan yang dia perlu uh, tekankan kan eh, kan bahasa Inggeris English dia lain tau uh, kena belajar lagi tau dah macam mana untuk apa membuat penyampaian apa belajar vocabulary apa semua tu ya, sebutan ya eh, which is not that easy uh, nampak dia macam bersahaja je kan eh, macam dia bercakap sambil baring je si Mr Raymond ni <laughs> uh, uh, okay terima kasih Puan sihat kepada dengan anda for you eh for you tadi ke yang, yang yang nak share Uh, ya tuan saya setuju dengan uh, puan Azihah tadi uh -uh. Dan saya rasa uh, sebutan dia uh, sangat jelas dan teratur dan uh, maksudnya tempo tu uh, tempo bacaan dia tu uh, jelaslah membuatkan kita bila dia baca tu jelas terlalu laju, hmm. tidak terlalu laju tidak terlalu perlahan hmm ha uh eh -uh. okey okay. terima kasih puan Rahayu ya so tak terlalu laju tak terlalu perlahan kan sedaplah orang cakap kan uh, sedap kita mendengar ni ya, kan Ha, tak boleh nampak macam tu buru-buru. Ha? ha? So, kalau tu buru-buru macam mana orang nak faham berita kan. Dah pukul 12 kan. Ha, so voice dia tu. Manly voice dengan macam suara macho, serak-serak Orang -serak, semua tu kan. Oh, memang sedap sekali. Ha, tuan -tuan dan, perempuan. dan tak banyak orang yang ada suara macam tu sebenarnya. Kita boleh buat. Kita boleh tiru sebenarnya. Tapi uh, bila tiru mungkin lain jadinya kan. Ha, uh, tapi uh, ada orang yang dikunikan bahasa macam tu. Ya. Uh, okay. Uh, pernah dengar tak uh, Richard Lefebvre Orang Johor mesti kenal kot Richard Lefebvre Dia dulu dia dulu juru hebah radio. Lepas tu dia work dengan uh, apa tu uh, radio Johor ya. Yeah? And then dia memang orang favorite Sultan Johor dulu yang Allah raham dululah. Ha uh, Richard Lefebvre Ni eh, kalau you ada masa you tengok uh, Richard Lefebvre Dia sekarang dah banyak jadi apa uh, macam macam director lah untuk untuk program-program radio apa semulah. Ha uh, tapi dia banyak buat voice over dia banyak mengacara majlis apa di radio biasalah biasanya lah dulu lah Richard Lefebre. It's very good. Dia punya voice pun sangat sangat Orang cakap apa sangat sangat powerful. Mr Richard Lefebre. Okay. Ada lagi komen tentang Mr Raymond Go tadi tu? Ada tak? Tambah sedikit banyak. Yes. C -C uh, Alif silakan. Uh, Macam saya pada pendapat saya uh, tuan apa nak tadi Richard Go tadi. Raymond. Ya, cuba, uh, sorry, Raymond Goh tadi Aha. Dia akan cuba menyesuaikan Dengan audiens sebelah malam Kerana jika kita membaca Berita sebelah pagi, kita akan lebih bersemangat Sebab itu adalah hari yang baru Jadi kita akan berkata seperti Good morning New Yorkers, today we are going to talk about How Sultan Kelantan step down Sesuatu so, uh -huh. yang lebih energetik Tapi yeah. untuk malam, ketika ianya sunyi Sepi, tembun Sultan Kelantan Has step down. Dia menggunakan nada yang Lebih melantun, lebih dark, lebih dalam sebagai suara yang lebih sesuai dengan penonton Takkan malam-malam kita nak tidur kita dengar santai yang begitu energetic spontaneous happy go lucky jadi saya mengandaikan uh, ada pelbagai cara personality TV menggunakan pendekatan contohnya dalam uh, bagi wanita dalam hari ini uh, bukan wanita hari ini uh, wanita pada sesi hari ini kita mendapati pengacara nona mempunyai uh -huh. tona ataupun karakter penampilan yang sama. Sama saja kan daripada dulu kan? Dia betul. Seakan-akan mereka dilatih supaya mereka sentiasa mengkalkan karakteristik pengacaraan nona. Jadi bermaksud perkara ini boleh dipelajari. Sebab kita lihat pelbagai uh, uh pelbagai uh, cara disampaikan tapi mereka menggunakan cara perkataan yang sama. Oleh sebab itu hmm. uh, nona daripada zaman Nomala Samsudin kot saya rasa kalau saya mesti ingatlah kalau kalau saya tidak salah Nomala Samsudin ya. And then sekarang ni saya rasa dia bagi pada Mira Filzah ya. So, ya. siapa? Saya, saya tak Lagi ke Kate. Mira saya, saya tak pasal, saya tak follow sangat. Ah, ha, ha, saya pun tak so, pasal. So orang lain dah. Ha, itulah jadi mereka menggunakan cara pendekatan yang sama dengan sopan santunnya uh, leng, uh, lengguknya jadi hmm. pada saya uh, penyampaian uh, Mr Raymond Goh tadi sangat-sangat bertepatan dan sesuai dengan uh, edisi sebelah malam dan secara tak langsung beliau berjaya orang, -orang putih kata he nailed it. dia buat dengan baiklah Yes. Terima kasih. Terima kasih Cik Alif. Sangat-sangat ah, -sangat menakjubkan. Masya Allah. Ya. Ah, terima kasih Cik Alif anda, anda punya perkongsian. Dah masuk bab psikologi dah sikit tu kan. Ah, macam malam tu. ya. Ah, kita kena apa? sesuaikan dengan keadaan malam. Which is I think suara dia tu memang the best lah. Ha, sebab tu bukan calang-calang producer apa semua kan. Ya, cerita-cerita TV, ada ya, cerita berita TV ni producer tu memang dia memainkan peranan penting apa semua tu. Dia kena tahulah orang yang macam mana ya, yang yang dipilih untuk membaca berita dan sebagainya. Macam Nona tu juga kan. Ha, Nona tu basically pada saya is more towards branding. Branding Nona. Ha, image Nona tu. Ha, so dia orang TV3 ni dia nakkan uh, ha, Nona tu image dia macam ni. Ha, kan? So terpaksalah dia kena cari apa tu pengacara yang betul-betul boleh bawa uh, image uh, Nona tu daripada dulu sampai sekarang. Sebab tu kalau kita perasan, perasan kan, tuan-tuan dan perempuan kan, saya pun perasan. Ya? Terima kasih Cik Alif apa, apa, apa ceritakan, apa, kongsikan tentang Nona ni. Kita kita perasan ya, dia punya cara penampilan tu, ya, dia punya cara berdiri apa semua tu kan, nampak macam, ya, macam sama saja daripada dulu, -dulu lah. Ha, kalau perempuan dan tuan-tuan masih apa dulu-dulu follow kan ha, kan ha, so macam sama saja ya? so memang dia perlu apa orang cakap image dia dekat situ ya? Ha, terima kasih ya cik alif sekali lagi Uh, untuk maklumat anda uh, Raymond ni uh, bukan hanya apa TV ya dia bukan hanya apa tu uh, dia buat uh, apa pembaca berita ya yeah? TV ya yeah? TV3 bahasa Inggeris tapi dia juga selalu buat uh, apa tu voice over iklan ya yeah? iklan yang apa kita dengar dekat TV apa semua tu kan uh, kalau suara gawal-gawal tu mungkin salah satu uh, daripada suara Raymond lah uh, dan dia juga biasa uh, jadi uh, MC ya yeah? untuk Public Bank punya group untuk mengatakan anda lah. so kalau ada event ataupun ada majlis ya, untuk kumpulan public bank, ya, uh, so memanglah Tan Sri apa tu, uh, public bank punya owner which is uh, Tan Sri Teh Hong Piao, ya, dah tua dah Tan Sri Teh ni. Ya, yeah. so dia memang akan pilih Raymond saja. Uh, Raymond tu memang uh, dia punya favourite apa tu MC uh, untuk semua majlis yang public bank buat. Uh, mungkin sebab suara dia lah tuan-tuan dan perempuan ya? sedap, loud voice apa semua tu, man voice apa semua tu kan. Macho lah suara dia. Ya. Yeah? Okey. So kita tengok yang seterusnya tuan-tuan. Boleh eh? Ya? Yang seterusnya pula. kalau boleh saya nak yang lain pula memberikan pandangan. Uh, Cik Mohd syukur ke lepas ni? Eh? Ya? Beri pandangan Hamidah ke lepas ni? Eh? Ya? Berikan pandangan pula anda tentang personality yang seterusnya. Ya. Sekejap. In the interim. Hi, I'm Wan Zaleha Ravi, and this is Zaleha Ravi. Okay, tuan-tuan dan puan-puan. Okay, kita tengok yang seterusnya. And this is a Cellcom network modernization update. <laughs> Faster, stronger, and better 4G experience. That's what Cellcom is committed to provide all its customers nationwide. Since June, Cellcom has been undergoing a modernization exercise of over 4,600 communication tower sites, keeping its commitment towards building a more advanced 4G network in Malaysia throughout this exercise these communication tower sites will be fitted with the latest 4G technology equipment and software that will allow customers to experience faster uploads and streaming without any buffering selcom has just reached the halfway mark of this exercise and we're glad to announce these latest progress updates Okey, tuan-tuan dan puan-puan, siapa tadi tu? Azaliha Radi. Azaliha Radi. Ke ada yang rindu Azaliha Radi? Kan? Antara TV3 punya yang terawal. Ah, kan? Ah, ah. So dia ada dia buat sedap, ah. sedap kan suara dia untuk iklan yeah. Selkom tu. Selcom punya Eh, advertisement tu kata silap, kata silap saya. Suara dia suara dia dalam. Betul, betul. This. Tone dia sedap. Yes, yes. Uh, uh. silakan silakan uh, ah yeah. ceritakan lagi, uh, kongsikan pandangan anda tentang Wan Zalai Razik, silakan. Saya suka face expression dia. Facial expression uh, dia. Yeah. Uh, dia meyakinkan. Ya, ah uh, uh. Dia ada muka serius tadi, lepas tu ada muka senyum, ya. Yeah. Uh, dia ada macam ngangguk-ngangguk apa semua tu, which is very very good, kan? Okay terima kasih ya yeah, atas pandangan anda. Next, ada siapa lagi nak ceritakan tentang Wan Zalai Razik? Saya suka slang dia. Slang bahasa Inggeris Inggeris yang sedap kan taklah yes. terlalu macam apa taklah terlalu macam Inggeris sangat kan macam ha. sangat kan? Ha. ha, tak Melayu sangat tak Inggeris sangat jadi dia moderate gitu kan dengan dengan selain daripada dia, dia cantiklah ha, -ha. Dia sangat cantik itu memang apa bonus lah kat dia kan Uh, eh, -uh. yeah. bila orang tengok pun dah terpukau kan. Lepas tu tambah yeah, pula betul. dengan package package. package lah maksudnya kan. Ha <laughs> uh -uh. okay. package dia okey. Okey right next apa lagi? Apa lagi yang anda boleh komen tentang Wan Zaliha Razi? Uh, boleh saya kongsi tentang uh, Kak Wan. Silakan wanita. Okey um, untuk uh, pengalaman saya lah uh, semasa bekerja untuk setiap program dia mempunyai seperti kata tuan tadi lah dia mempunyai konsep tertentu okey hmm. selain daripada kita melihat konsep selalunya pemilihan pengacara itu juga dipilih mengikut karakteristik seseorang itu sebab karakter. kita bagaimanapun kita tak boleh lari daripada karakter kita idola-idola yang dinyatakan oleh rakan-rakan sebentar tadi itu itu adalah karakter mereka ya. yang selalunya um, suka atau tidak dia akan muncul Okey apabila kita mengadakan uh, public speaking dan selain daripada itu sebagai seorang pengacara juga kadang-kadang kita perlu berlakon. Bagi pendapat sayalah uh, seperti yang kalau rakan-rakan semua selalu lihat uh, pengacara sebagai pemberita, pembaca berita uh, pukul 8. Okey kadang-kadang hmm. mereka juga mengecarkan rancangan-rancangan lain seperti Medic TV uh, hmm. bersama kanak-kanak. Jadi karakter-karakter mereka berubah pada malam pukul 8 sehingga pada pukul 6 itu apabila acara itu berubah ataupun rancangan itu berubah mereka berubah. tetapi dalam mereka cuba merubah itu karakter tertentu itu tidak boleh berubah contoh seperti yang kita nampak dekat Wan Zaleha senyumannya yeah. dalam pada mana-mana juga rancangan yang diacarakan senyuman itu tidak akan berubah sebab that is deal karakter dia. Yes, itulah dia. walaupun mungkin nada suara tinggi rendah, body language itu mungkin berubah mengikut kepentingan ataupun keperluan program tetapi senyuman dan pandangan mata dia tidak pernah berubah. Itu yang saya nilah saya lihat sepanjang dia menjadi yang dia bekerja di TV3 lah. itu yang saya boleh kongsikan apa yang saya dapat lah daripada hmm. Wan Zaleha Razzi. Terima kasih hmm. Wan. Okey, terima kasih panyita ya atas penganjuran anda ya. Uh, which is where uh, i i sangat suka tadi tu pengosian dia uh, berdasarkan kepada karakter kan karakter uh, peribadi kan uh, so nampak dia punya apa tu one thing yang very very obvious kan dia punya senyuman apa semua tu uh, sebab tu ya yeah, is very very challenging untuk pengacara apa semua ni lebih-lebih lagi yang dengan bekerja dengan tv station apa semua tu lepas tu banyak program pula kena handle kan <laughs> ya yeah? uh, so tapi kita boleh tahu uh, one of the character tadi tu ya yeah? uh, tentang paling dariha tu tentang dia punya senyuman dia tu yang sangat menawan sekali. Uh, uh, ada sesiapa lagi nak komen uh, hand gesture dia macam mana? Pergerakan tangan dia macam mana? Ada nampak tak pergerakan tangan dia? Macam mana? Boleh ceritakan sikit ya kalau apa yang anda nampak tentang pergerakan dia, pergerakan tangan tu? Uh, dia sangat minimal, dia tak macam sotong. Ah ya yeah. minimal pergerakan tangan dan very professional kan. Uh, untuk setiap apa perkataan ataupun setiap point tu kan ada dia punya pergerakan tertentu. So tak boleh lah kita macam uh, sentiasa angkat kat sana angkat sini kan. So nanti orang akan tengok pula kita punya tangan bukan dengar apa yang kita cakap kan. Itu uh, tu yang penting dia tonton apa-apa. Alright. Okey terima kasih ya. Yeah. Uh, I think dia buat comeback ke kan ni? Ah ha, Puan Zaliha ni, saya tak, tahu. Kita tanya Puan Anita lah. <laughs> uh, uh, nanti kita boleh share-share yang itu. Okay, next. Saya nak tunjukkan satu lagi. Okay, sekejap ya. Okey, tuan-tuan dan puan, silakan mendengar yang seterusnya. so berikan feedback anda ya. Sebab some people energy Okey, tuan-tuan dan puan, siapa tu? Ter uh, Azizan. Dr. Azizan ya, Dr. Azizan Osman ya, motivator ya tentang program-program usahawan apa semua tu kan. silakan memberikan pandangan anda tentang gaya ya pengucapan awam yang disampaikan oleh Dr. Azizan tadi. Banyak yang kita boleh belajar tadi tu daripada dia. Ya, silakan. Sarifah. Pada saya, Dr. Azizan Osman ni dia bercakap dia boleh mempengaruhi orang lain sebab dia melalui benda apa yang dia cakap tu dia me mengalaminya ha dia hmm. dia dapat perubahan kepada orang lain dia dulu berubah jadi dia cerita based on apa yang dia rasa dia dah buat jadi benda tu dia tahu dia cakap apa yang dia tahu dan dia buat hmm, okay. hmm. jadi benda tu lebih lebih sampai kepada yang mendengar tu Ah ha. lebih masuklah ke dalam jiwa pendengar kan Ha, itu uh, eh, tuan-tuan dan puan eh, antara apa tips dia eh, untuk pengucapan awam apa, apa semua ni ya apa yang kita nak cakap tu kita kena mahir lah ha, maksudnya kita pernah mengalaminya ya ha, itu lagi bagus maksudnya kita cerita kita punya experience pengalaman kita eh, untuk mencapai sesuatu lebih lagi, lagi kalau macam Dr Azizan ni lebih kepada motivasi kan untuk menaikkan usahawan kan so dia kena eh, bercerita tentang kisah-kisah yang berkisah tentang tentang usahawan, pahit jerih ya yeah, uh, never give up attitude apa semua tu eh, sebab dia pernah buat dia mengalaminya so orang akan lebih nampak dekat situ ya yeah? okey terima kasih ya yeah. majharipa next ada sesiapa nak share kan uh, tuan uh, yeah. saya nampak uh, doktor aziza ni dia ada 3m hmm uh, ha. dalam kepentingan dalam kepentingan awal yang pertamalah dia boleh memenangi hati peminat so ini dah yeah. mungkin nada nada suara dia yang yang soft dan dia nak turun naik pada waktu-waktu yang tertentu Yang kedua Betul. tadi memotivasi So dia gunakan pengalaman yang macam tuan cakap tadi Dan mm -hmm. yang ketiga dia share Dia share mm. apa yang uh, perlu didapati oleh contohnya Kalau pada pada certain-certain audience Targeted audience dia lah uh, mm -hmm. So saya nampak uh, apa uh, Dia he is a good influencer lah mm Hmm, Okay alright pandangan sangat benar sekali Nazihah ada sesiapa lagi nak share? Cik Muhammad Syukur ke ataupun yang lain ke? Macam mana? Okey eh uh, cik saya saya tambah sikit dua perkara aja. Ah, boleh apa boleh. Apa? Ha -ha. Yang pertama sekali ialah pergerakan body language dia, pergerakan tangan dia tu tidaklah terlalu over. Ha -ha. uh, sebab itu eh, kalau kita tengok dalam budaya Melayu pun uh, tangan tu sebenarnya tak boleh ke atas sangat kan. Jadi ha -ha. dia tu pergerakan tangan dia tu antara leher sampai bawah uh, pinggang saja. Ha. Okay, satu pergerakan tangan yang kedua, a uh, Dr. Azizah ni selalu dia pengulangan kata. Pengulangan kata yang sentiasa diucap-ucap a uh, contoh contohnya tadi energy dan dan dia selalu suka bermain pengulangan kata. Okey. Sekadar pandangan. Terima kasih. Ha. Okay, terima kasih ya Cik Syukor ya atas pandangan anda ya. Terima kasih sangat-sangat ya. Uh, macam Dr. Azizan ni banyak apa tu pengulangan kan? Uh, yeah? saya rasa pengulangan tu untuk uh, apa tu untuk lebihkan apa orang ramai faham tentang apa yang dia cuba uh, sampaikan sebab kalau kita cakap sekali saja mungkin orang ada yang terlupa mungkin ada orang yang macam uh, tak berapa dengar kan uh, tapi dia buat teknik pengulangan apa semua di situ yang ini uh, NLP banyak pakai yang ni uh, yeah? uh, so NLP dah lain cerita dah actually NLP banyak dia punya tip-tip dia macam mana apa untuk kita bercakap supaya orang lebih dengar Uh, untuk influence orang uh, sebetulnya tuan-tuan dan puan dan dia kalau Dr. Azizan ni dia banyak gunakan teknik NLP dia perasan tak mula-mula tadi kan tangan dia apa semua tu uh, macam dia kata tindakan lah apalah kan uh, so dia banyak menggunakan uh, teknik uh, NLP tuan-tuan dan puan ya yeah? kalau saya nampak tadi kalau dia cakap apa tadi kalau saya tak kalau saya perasan tadi tentang satu macam dia suruh pendengar untuk membuat uh, keputusan ataupun tindakan yang pantas uh, bila dia cakap pantas tu dia punya suara dia cepat ha, Pantas Pantas kan ha, So laju ha, Dia punya apa tu ha, Dia bila menyebut Perkataan pantas Maksudnya sesuai lah Dengan Mesej oh, yang dia ingin ha, Sampaikan di situ Ya Ada apa-apa lagi komen tak Tentang Dr. Azizan tadi Eye contact ada tak ha, Siapa nak komen Eye contact Dr. Azizan punya contact Macam mana Kan Ya yeah. uh, Oleh sebab Oleh sebab dia ni seorang Motivator Hmm. Jadi dia punya eye contact tu memang uh, sebenarnya bukan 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 sahaja dia yang memandang kepada kepada orang hmm. kepada audience, tapi sebenarnya audience tertumpu kepada dia. Audience yang tertumpu kepada dia ada ada gangguan, eh. Dan hmm. satu lagi yang berkaitan dengan pengulangan tadi sebenarnya uh, macam kita macam cikgu lah kan uh, bila dia bila dia mengajar kalau cikgu ulang maknanya perkara itu sangat penting. Betul. itulah sebenarnya isi utama yang yang perlu diberikan perhatian oleh audience. Hmm, ya. Yeah. Ha ah. ah. ha. kena, kasih kena apa? sama-sama maksudnya audience pun ah, kena apa tu active listening lah. Ha ah, mendengar yang yang secara aktif. Ah, taklah dengar masuk tengah kiri, kiri keluar tengah kanan kan. So kena orang cakap proses. Ah, apa yang orang tu cakap Sebab tu dia kena ulang sampai tiga kali kan. Ah, dia tak payahlah cakap okey saya ulang eh, saya ulang eh, saya ulang tak payah kan. Disebut saja tiga kali, tiga kali kan. Uh, one one of the teknik jugaklah yang very very obvious yang kita nampak uh, Dr Aziza selalu pakai. Uh, dia banyak belajar tentang NLP apa semua which is dia punya style tu agak lain eh tak seperti speaker-speaker uh, kita yang yang biasalah. Ha uh, Okay. Alright ada siapa lagi nak berikan uh, uh, Cik Sefu, Ya yeah, Cik Safu. Uh, saya rasa sekarang ni waktu kita dah lebih 2 minit ni. Ya yeah, betul betul. Ha uh, ha. Uh, uh, Okey. Uh. So kita okay, boleh okay. pergi rehat ya. Yeah. Uh, so okay kita ambil masa 2 minit itulah. Ah so balik semula pukul berapa? Ah tok Mulu kita. 10.52. 52. 52. Okey, alright. Okey. So silakan. Eh, no, no, no. Eh? 11 11 2 minit. 11 2 minit. 11 2 minit. Ah 11 3 lah. Dah macam terlebih 1 okay. minit lagi okay, kan. Okey, okey, okey. Okey, 11 3 minit ya kita jumpa sekali lagi tuan-tuan dan puan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Right. Silakan. Siapa nak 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 ke depan dulu? Ah ha, nak volunteer dulu. Ah ha, Ni ketakutan ni. Ketakutan nombor satu ni kan. <laughs> ha, so jangan takut tuan-tuan dan puan-puan Kita, Ah ha, yang penting tu kita kita nak kena handle lah. Ah ha, ketakutan tu memang setiasa ada. Ya. Tapi kita macam mana nak nak handle dia. Nak mengatasi ataupun nak apa orang cakap manage lah. Menguruskan ha, kita punya ketakutan tu. Ha. Boleh silakan Kita pasal diri sendiri pun boleh Tapi anggaplah macam Seolah-olah Tengah membuat satu Pengucapan awam lah Dia punya platform dia tu hmm. Siapa nak, nak Nak ke depan dulu <laughs> Kalau face to face ni Dah kena duduk Ataupun dah kena berdiri Atau pentas Tapi sebabkan kita buat online ni so Kita bercakap je lah Sambil duduk okay? Cik Azmi ke Nak bercakap kan boleh ke Cik Azmi ke <laughs> shallah boleh, boleh Azmi boleh, boleh eh boleh ha ha so yang lain-lain minta dengar ya yang lain-lain minta dengar sebab kita hormat kawan kita yang sedang bercakap ah lepas tu nanti beri komen ya komen untuk apa untuk apa ni apa yang boleh diperbaiki apa yang C Azmi buat bagus apa semua tu ya kita beri komen ya tuan-tuan dan okay, silakan C Azmi jangan lebih daripada 3 minit tapi saya akan kontrol lah masa ha ha silakan C Azmi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada pagi ini dapat saya uh, berkongsi sedikitlah mungkin pengalaman uh, berkaitan dengan kehidupan saya uh, mungkin sebagai saya ni sebenarnya kalau nak bercakap ni mula-mula lambat <laughs> idea tu ada tapi kadang-kadang lambat nak nak bercakap kerana mungkin macam uh, tuan kata tadi ketakutan di peringkat awal ya. Eh? <laughs> Okey. Jadi uh, mungkin pengalaman saya ni banyak melanya pengalaman untuk pengucapan uh, berucap bercakap memang biasa. Tetapi dari segi pengalaman yang saya lalui lah mula-mula nak bercakap tu kita takut. Kita bimbang jadi idea-idea yang ada itu tak dapat kita sampaikan dengan baik. Tetapi kalau kita dah biasa bercakap, dah biasakan sentiasa bercakap, akhirnya kita akan jadi lancar dan banyak idea yang kita boleh sampaikan dengan baik. Kadang-kadang kita pun boleh uh, boleh apa tu melaksanakan 3M itu dengan dengan lebih berkesan lah kalau kita dah biasa kan. Itu yang yang saya alami lah. Sebab kalau ikut pengalaman yang saya lalui, saya pernah uh, menjadi pegawai di PPD, saya pernah jadi pengetua. Kalau jadi pengetua tu maksudnya memang kena banyak bercakap, kena biasa bercakap dan biasa memang kita biasa kan. Kadang-kadang kita pun ingatkan cikgu, uh, bila kita kena selalu bercakap uh, dengan kita selalu bercakap kita akan dapat uh, Minta maaf ada ada gangguan sejak. Ha, jadi itulah yang yang biasanya saya akan lalui pengalaman pengalaman bercakap ni kita kena kena apa kena biasakan. Sebab itu saya pun dulu pernah terlibat dengan uh, sebagai uh, pencamah untuk BTN kan. Jadi ketika itu memang kita selalu bercakap kita selalu memberikan camah dan sebagainya kita akan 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 dapat uh, bercakap dengan lancar. Tetapi sekarang ini bila dah lama tak bercakap, ini tak maaflah cik tuan, dah lama tak bercakap kan? Kita mungkin berkomunikasi dalam kelompok yang kecil, ataupun mungkin kalau dalam GM yang kita selalu uh, selalu ikuti pun kita pun mungkin respon sekali je. Ya, jadi bila begitu keadaannya, kita jadi tak begitu lancar semula. Sebab itu okay. saya nampak Okey Cik, uh, Cik Azmi ada ada 30 30 biasa. saat lagi Cik Azmi 30 saat lagi untuk uh, wrap up everything <laughs> Okey apa yang penting bagi saya untuk kita uh, melaksanakan pengucapan awam dengan baik ialah kita kena biasakan dengan latihan-latihan, kena biasa bercakap, kena ber, biasa berhadapan dengan audien kita bila kita uh, nak memulakan percakapan pun kita sebenarnya tak boleh tergopoh-gapah. Kita kena perhatikan dulu audien kita barulah bercakap. Dan kita bercakap tak boleh laju. InsyaAllah kita akan dapat membuat pengucapan awam dengan baik. Itu pandangan okay. saya lah. Terima kasih. Alright. Terima kasih tepukan kepada Cik Azmi daripada PPD Segamat. Okey, alright. nampak suara Cik Azmi tu memang daripada pengalaman eh ya, pernah Ya kan? Daripada pengetua pun semua kan. kan? memang ada pengalaman bercakap tu tak ada masalah dekat situ lah. Ha, sebutan Cik Azmi pun apa sangat clear, sangat jelas. Ya, sebutir-butir apa sebutir-sebutir keluarnya. Ha, kan? Okey ada sesiapa nak beri komen ke? Nak bagi pandangan ke apa ke? Ada sesiapa tak? Rakan-rakan <laughs> sekalian ya? Ha? berikan satu komen ke kepada Cik Azmi tadi? cara dia bercakap ke apa kan, ke kan lengkok-lengkok ke ah macam mana tuan maksud yeah. maksud yang dia nak cakap tu sampai okey sampai Iaitu kan ya un untuk untuk memberitahu kita apa mm -hmm. yang perlu dilakukan kalau kita nak uh, nak bercakaplah dia layaklah layak okey jelaslah maknanya okay. jelas kan ha jelas ha okey okey alright terima kasih maziah ada siapa lagi nak bagi tambahan ke boleh saya mencelah? Boleh Puan Hamidah, dipersilakan. silakan. Uh, saya rasa apa yang Cik, Cik siapa tadi? Cik, Cik Segamat tadi. Haji ah, uh, Azmi. Haji Azmi eh? Okey, ah. uh. Puan saya pun sebenarnya mengalami perkara yang sama. Sebelum ni saya ada seorang guru. Saya baru saja ke JPN ni sebagai hmm. apa, mentor. Uh, sebelum ini, uh, ni saya berceramah uh, adalah seorang guru berceramah uh, uh, apa teknik menjawab untuk matematik tambahan dan juga matematik. Hmm. Okay. Jadi dari segi pengalaman saya bercakap kalau dibandingkan dari dulu dengan sekarang, mungkin faktor umur yang menyebabkan kita punya vocabulary ataupun ayat-ayat yang nak dikeluarkan tu terbatas apabila umur kita meningkat. Eh, okay. jadi bila bukan kita tak boleh nak bercakap, kadang-kadang kita ada ada uh, uh, uh kegagak-gagak sikit. Ha, yang itu yang yang sebenarnya kita kena praktiskan lah. Ha, jadi saya tak tak rasa Cik Azmi tak boleh bercakap dengan lancar. Tapi mungkin disebabkan saya tak cakap Cik Azmi dah berumur. Ha, cuma mungkin kita tak ada orang yang makin muda kat sini kan. Kita makin tua, makin berumur. Jadi mungkin faktor tu ha, menyebabkan ha, kita punya percakapan tu ha, jadi kurang kurang lancar. Ha, sama juga macam kita kalau kita buat sesuatu. Kalau dulu kita menanda kertas laju eh mm -hmm. tapi sekarang kita menanda kertas agak terlambat sebab dengan penglihatan kita yang dah berkurang awal. walaupun kita nampak tapi kita tak awas kita tak jelas sama juga dengan aa, kita bawa kereta ke apa ke ha, jadi apa yang saya nak beritahu <laughs> saya tak cakap je okey tuan Haji ni eh cuma memang itu akan dialami oleh semua manusia pada saya ha itu setuju okay, okay. terima kasih terima kasih Uh, terima kasih Puan eh uh, okay. benda ni uh, sebetulnya memang ya memang betul uh, setiap sesuatu yang kita buat ya bila kita apa dah lama tak buat uh, dia memang apa-apa punlah ya apa-apa pun kita akan terasa tergagap apa, apa semua kan uh, so macam cik Azmi dulu biasa bercakap tapi sekarang dah lama kan uh, so itu yang penting betul. tu kita cakap praktis tu ha uh, ha uh, so jadikan macam kita punya tabiat ya katakan kalau katakan Uh, besok ada tiba-tiba lah katakan pengarah nak datang contohnya lah ha, lepas tu kena kena apa dis, apa kena bersedia untuk memberikan ucapan alu-aluan ke apa ke so kena start praktis Practice ha, praktis balik ha, itu yang penting jelah uh, ha, macam saya juga kadang-kadang eh. saya uh, dekat 2 3 minggu kadang, kadang tak ada tak ada latihan tak ada training kan kadang-kadang ha, dia punya apa apa yang jasa kita cakap tu kadang, -kadang dilupa ada ha, tergagap apa, -apa semua Ha, sebab tu untuk every setiap latihan yang saya nak buat tu, ya, saya akan make sure at least satu hari sebelum tu saya akan dengar balik video-video yang pernah saya buat dulu. Ya. Sebab tu saya practice balik, ya, yes, tengok skrip apa semua, point-point dia apa semua tu, ha, memang kena buat revision lah. <laughs> ya, itu semua orang kena lah. Ha, tak adalah orang yang apa yang yang perfect boleh boleh jadi terus, boleh ingat terus apa yang apa skill-skill dulu kan. Ha, memang kena practice, kena kena apa kena buat sentiasa lah. Ha, itu penting. Ya, tuan-tuan dan puan-puan. Ha, kalau, pra ha, kalau practice okey. Tak ada masalah dah. Ha. Okey, next. Okey, saya nak orang yang kedua pula. Kita dah, dah ada Cik Azmi. Ya, terima kasih Cik Azmi. Orang pertama. Ha, okey. So, orang kedua pula. Ha, untuk bercerita lah tentang apa-apa topik ataupun bercerita tentang diri dia. Ha. Silakan. Kita nak tengok lah sikit cara dia bercakap apa semua tu. yang lain-lain mungkin boleh komen ke. Boleh tak? Siapa? Okey PP Mersing tuan. Okey silakan Puan Agen. Ya silakan. Okey berapa minit? 3 kan? minit sahaja. 3 minit. Okey uh -huh. okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yang uh, berbahagia yang berusaha Tuan uh, penceramah kita dan juga rakan-rakan uh, dari uh, semua eh semua saya rasa satu Malaysia kot hari ni. Eh jadi salam perkenalan daripada saya Puan Azhar Dua Rahman daripada PPD Mersing. Saya adalah SSC Plus eh, Science Social yang uh, sudah bertugas di PPD Mersing uh, daripada tahun 2014 lagi sebenarnya. Eh. Dan uh, ini tahun yang ke lebih kurang dah tahun 2021 dah lama juga lah. Eh. Tapi orang kata uh, ilmu ataupun uh, pengetahuan kita tu kita kena sentiasa carilah. Eh, pada saya tak ada, uh, tak ada tak ada baru tak ada lama. Okey, jadi saya nak bercerita sedikitlah uh, luang uh, ruang luar sikit daripada ruangan kerja. Uh, boleh eh? Uh, boleh rakan -rakan, boleh. Ah uh, boleh okay. eh? Uh, okay. uh, kan cerita kerja je stres kan. Ha uh, okey. Uh. Jadi tadi baru saja kami ditarafkan uh, belum dapat lagi lah. Kami baru saja dinilai eh untuk penarafan PPD. Ah uh, jadi tu saya keluar sekejap tapi alhamdulillah dapat bersama balik. Jadi saya nak bercerita sikitlah tentang bumi Mersing dan indah. Okey. Oh, okay. eh, okay. Ramai oh Ramai orang memang suka sekarang ni Mersing memang jam teruk lah. Eh boleh saya cakap jam teruk lah sejak uh, katanya re boleh rentas daerah. Uh, ni belum lagi boleh rentas negeri. Okey kerana apa saya nak cerita tentang ke uh, keunikan Mersing. Mersing adalah satu daerah yang dulunya kalau kita lihat terpinggir daripada arus pembangunan. Kalau di daerah uh, di negeri Johor ni saya rasa dia lah yang paling terkebelakang eh, berbanding daerah-daerah lain dari segi kemajuan, pembangunan dan juga sistem jalan raya dan juga sistem pengangkutan. Eh kami di sini tak ada highway. Eh nak melalui, nak pergi ke Mersing kena melalui hutan Eh sampai pernah melalui Mersing tu memang tahu lah bagaimana keadaan di Mersing. Jadi tuan-tuan teringin tak rasanya kalau tuan-tuan dipindahkan di Mersing bila saya cerita tentang uh, keadaan pengangkutan dan juga betapa uh, kami ketinggalan dari segi pembangunan. Teringin tak? Tengok dulu. <laughs> Takut Tengok dulu eh. Okey, <laughs> jadi saya akan buka minda tuan-tuan, okey tentang apa yang ada di Mersing ni sebenarnya yang sekarang ni orang berpusu-pusu berkumpul di Mersing. Okey, pertamanya, uh, tuan ada tak cita-cita nak pergi melancong ke Maldives? Hawaii. Yeah. Yeah. Ah, yeah. tetapi kekangan kekangan keuangan kekangan, kekangan sekarang kekangan Haji Rosani senang ah. nak menjawab Elano. Ah saya ah, juga nak tentang ni. Kan? Ah, ah okay, jadi, um, uh, di Mersing pun. Okey, jadi di Mersing ini kami menawarkan kepulauan-kepulauan indah, pantai-pantai yang bersih, air laut yang jernih, tempat-tempat hiking yang sangat menarik. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, Mersing adalah sebuah daerah yang uh, sebenarnya telah terhasil eh sangat tua berbanding dengan Pulau Langkawi. Jadi bayangkan eh muka bumi kami sebenarnya adalah lebih indah dan juga uh, terlibat dalam uh, satu masa dahulu uh, dalam volcano Ha jadi itulah dia punya tapak eh asas pembinaan Mersing. Jadi kalau tuan-tuan rasa kalau tuan-tuan nak melancong ke Mersing, boleh pergi ke pulau-pulau. Kita dapat 11 sebelah buah pulau eh yang berair jernih airnya hijau, airnya biru, air keruh pun ada tetapi kita fokus yang cantik-cantik. Sebelas -cantik. pulau yang ditawarkan dalam pelancongan uh, di negara kita sekarang uh, boleh berkunjung ke Mersing dengan perkhidmatan-perkhidmatan yang memang mantap Eh, yang ditawarkan oleh pengusaha-pengusaha pelancongan di Mersing. Jadi kerana itulah orang dah mula memandang Mersing ini sebagai satu daerah yang sangat suci. Uh, dia tidak ter, uh, terdedah kepada uh, pencemaran tidak terdedah kepada pembangunan yang melampau tetapi dia menawarkan uh, kalau tuan-tuan datang ke sini uh, satu uh, ilmu baru ataupun satu pemandangan baru ataupun satu pendidikan untuk anak-anak kita untuk menghargai alam sekitar nak hiking boleh berkayak boleh memancing boleh Memukat boleh tetapi jaga-jaga orang Mersing memang baik-baik takut tersangkut di sini tuan-tuan tidak mahu balik semula ke tempat asal itulah sahaja yang saya ingin kongsikan bersama tentang bumi Mersing yang sangat permai dan indah ini terima kasih okey tepukan kepada buat Azan Abdul Rahman daripada Mersing okey right nak tanya rakan-rakan sekalian macam mana dia buat tadi apa komen rakan-rakan sekalian Ah jadi nak promote mersing ni ha nak promote mersing <silence> <silence> memang betul kan kalau kalau orang jadi pelancongan ha? kalau Wan johor pula, ah, muri, muri. pula. Silakan, silakan. salah satu perkara yang sangat apa you rasa yang yang best tadi apa dia apa, dia? apa dia? tuan mula-mula mula-mula saya tak nak balik mersing tuan Uh -uh. Saya sebenarnya uh, Bapak mentua Eh bapak mentua pula Keluarga sebelah suami Di sana lah kan uh -uh. Bapak uh -uh. mentua dah tak ada uh -uh. <laughs> uh -uh. Tapi bila Azian cerita Pasal Mersing uh -uh. <laughs> uh -uh. Saya rasa sekarang juga Saya nak balik Sangat uh -uh. okay. menarik Sangat But... menarik, menarik kan? cara, cara dia cara dia nak uh, mempengaruhi pendengar itu. Ha -ha. Ha -ha. Belum tengok tempatnya dah macam dah nampak dah. Betul kan? Saya pun dah nampak apa pulau-pulau, pantai ha. yang, yang putih apa semua tu kan. Sebab apa tadi? Satu perkataan yang yang you all boleh dapat daripada cara dia buat tadi ada, ada tak yang sesiapa boleh boleh beritahu. Dia buat tu secara apa? Spontan. Spontan lagi apa? Ha, S. Dia ada S. Ah, bahasa santai. Melayu dia. Start dengan S. Santai. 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 Ah, kurang tepat. Apa dia? Uh, se. Ha. Ha? Ya, nama guna S. apa, Yan? S. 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 <tongan> lah. mana, Yan, nama guna apa? Ya, Tanya guna kenapa? Pula. Seronok. Ada seronok tu kan? Seronok kan? seronok tu memang betul. Memang betul seronok. Tapi bukan apa yang saya apa tanyakan di sini. Seronok tu memang betul. Seronok tu, tu memang ada. Ha, <tongan> S adalah semangat dia ah. kan Nampak kan semangat dia bercakap tu sebab tu puan raja apa kata nak balik mersing dah turun dah petang ni packing packing bag turun balik dah ah. cik, cik azmi daripada segamat mungkin nak pindah ke apa berseing pula lepas ni ay, ay. It, itulah dah 2 tahun tak pergi mersing ni ingat nak pergi dalam masa terdekat ni betul, ah, betul. mari mari island hopping ah, Come ah, on, come ah. on. Ah, eh? semangat okay. kan semangat patutnya, dia punya bataknya coset kita adakan di pulau tuan ha. ha, lepas ni <laughs> sambungan konsul di Pulau. Ya, ya kan? betul. Ha. Nanti akan datang boleh buat di Mersing kan? Ya, ha. ya. Boleh, boleh. Dia punya energi tu. Ha, ya. orang ya, Jawa boleh. kata Energy lah. Dia punya energi tu ada. So kita nampak ya dia boleh orang cakap dia boleh bayangkan ha, di depan mata kita tu ya. Ha, pemandangan Mersing yang sangat indah tu. Ha, belum pergi lagi kan? <laughs> ha, ha, Okay, okay. Boleh apa lagi yang tuan-tuan boleh komen? Ha, tentang ha, Puan Azian tadi. Selain daripada saya tu. Saya nampak Puan Azia ni dia dah manfaatkan 3M yang tuan sebut tadi. 3M ya? Ah, okay. Right. Ya, 3M tu dimanfaatkan dia sepenuhnya. Maknanya ilmu yang dia dapat tu dia dah dapat aplikasikan dengan baik. Ah -ah. Dia memenangi hati okay. pendengar. Ya, terima kasih Encik Azmi atas komen anda. Ya. Dia boleh memenangi hati, -hati pendengar kan. Nah, lepas tu dia boleh ya, apa tadi, memberikan Uh, motivasi Mot semangat uh, untuk orang pergi kan yes, <laughs> uh, yes. Uh, itu yang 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 pentinglah dekat situlah eh okey alright uh, lepas tu dia memberitahu kan apa yang ada di mesin eh, sebetulnya yeah, banyak yeah. kan tempat-tempat menarik di mesin kan uh, mungkin kurang dia punya apa tu apa tu orang cakap publicity di situlah <laughs> okey yes. alright okey uh, next okey uh, seorang lagi nak seorang lagi dipersilakan untuk apa tu bercerita ataupun buat uh, simple public speaking di hadapan ramai-ramai ni. Cik Azmida lepas tu apa tu puan Azian pun sudah silakan yang lain. lain uh, Kita banyak masa ni eh ada ada banyak masa kita boleh peruntukkan ya. Yeah. Kita belajar juga tentang teori apa semua tu, tentang tip-tip tapi dalam masa yang sama kita praktis. Ah uh, tu yang penting. Lepas tu kawan-kawan pun boleh memberikan apa tu uh, pandangan ataupun feedback ya. Yeah. Silakan siapa? Ramai ada ni. Uh, Puan Razia ke? Puan Zalehah ke? Cik Alif ke? Nuziha ke? Cik Abdul Kadir ke? <laughs> uh, semua kena. Jangan risau. Semua kena. Uh, dia lambat dengan cepat saja. Bismillahirrahmanirrahim. Saya lah tuan. Menyerah diri dulu. Siapa dia? Puan Zaliha. Ha, betul. Kadang-kadang kalau kita menyerah diri awal ni, senang tau. Sebab apa? Nervous tu cepat hilang. Ha, kalau lama-lama nanti yang lalas tu, ah tu yang paling nervous sekali. Tak nak terkucil lah macam-macam kan. Ha, and then kadang-kadang kalau bila orang yeah, buat yang yang akhir ni, apa kita harapkan dia, dia buat yang paling terbaik sekali lah. <laughs> kan? Ha, tu more pressure, more stress lah untuk orang yang last-last tadi. -last, -last okay, silakan Puan uh, Zaliha. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum tuan. Salam. Uh, saya Saiful dan juga rakan-rakan di talian pada ketika ini. Okey, saya uh, saya berasal dari Labuan. Okey, saya bersiaran pun dari Labuan bersama rakan-rakan saya Puan Suryani Oxli dan juga Puan, uh, Tuan Pangeran. Okey, semua tempat kami berbeza. Okey, saya seronok tadi mendengar uh, Puan Azian. Ah, uh, saya seronok nak pergi mersing jugaklah ni konon. Ya <laughs> Puan Azian, dengan kepulauannya dan sebagainya. Dan saya juga cubalah juga ya mempromosikan Labuan ni. Ha. kalau tadi Puan Azia mempromosikan uh, Mersin, saya cuba juga promosikan Labuan. Ya, yeah, boleh. Ah, ha, rasanya ramai juga rakan-rakan yang mungkin dah sampai ke Labuan ni kan. Ah ha, dan, dan satu satu yang saya nampak, kadang-kadang uh, orang tak tahu Labuan ni kat mana tau. Ah ha, dia kata kat Sabah. Memang dia duduk kat Sabah bersebelahan dengan Brunei, okay, bersebelahan dengan Sabah, Sarawak. Uh, dan kita kita sudah jadi wilayah Sultan Labuan sejak tahun 1984. Ah uh, ini kadang yang yang kita uh, perlu betulkan. Uh, di Labuan oh, ni, ya. Uh, mungkin saya tak tak dapat lagi semangatkan Puan Azian ya. <laughs> saya saya cuba. <laughs> Okey, di Labuan ni seperti yang dia sedia maklum dia sebuah pulau sebenarnya dan kami dihubungkan dengan uh, tanah besar Sabah, Semenanjung dan Brunei. Okey. Uh, kalau kita nak pergi Sabah, nak pergi KK tu, kalau dari Labuan kita ada boleh guna ferry, uh, ferry kenderaan, ferry penumpang, speedboat kita panggil uh, dan juga um, kapal terbang. Biasanya uh, saya, saya rasa dah setahun saya tak jejak kaki ke Tanah Besar Sabah. Sekarang so, Labuan ni, kalau satu hari pun kan kita dah habis tau, pusing semua. Ah, ha. cuma apa yang dapat ditekankan di Labuan ni satu saya saya bangga dengan konsep kebersihan dia. Di mana mana pun, okay, sama ada di bandar, di pantai, di kedai-kedai makan, kebersihan tu amat jelas lah. Okay, yang saya saya kalau saya pergi ke beberapa buah tempat. Uh, saya masih bangga tentang kebersihan di Labuan ini. Okey, uh, mungkin mungkin waktu dia kecil, jadi senang senang nak urus tahu. Uh, dan di sini juga pantai-pantai uh, dia memang menarik. Uh, selain pulau-pulau tu, kita ada pulau papan, uh, pulau keraman uh, untuk uh, apa ni? Untuk pelancongan. Uh, memang ada di Labuan. Dan kita juga Uh, eh hotel kita tak boleh nak pergi ke tanah besar sekarang walaupun PM kita dah umumkan boleh rentas negeri kan mulai hari ni tapi Sabah masih tutup pintu lagi. Ah dia tak. Dia tak bagi kita lepas ke sana dulu uh, kecuali atas sebab-sebab tertentu lah. <coughs> Okey. <coughs> di di Labuan ni uh, kalau kalau makanan makanan lautlah siput kan ramai memang suka. Uh, harganya agak mahal sedikit juga. Mungkin murah dibandingkan dengan di Senanjung Dan juga dia dia, dia fresh tau. Dia dia ada uh, dia... tu ada oh, ada gangguan. Okey, dia dia fresh. Dan juga dia dia macam saya cakap tadi lah dia agak murah sikit berbanding di Senanjung Mungkin walaupun mungkin di sebelah Sabah dan Sarawak biasa dengan Labuan. Mungkin rakan-rakan di Senanjung Rasanya dalam dalam kalangan kita ni pun memang ada dah sampai lapuan Dan yang paling murah di sini Biasa kalau saya saya pergi Senanjung kan apa yang dia nak akan kirim tau Dia macam nak tahu juga lah coklat Sorry, Sorry ya ah, Coklat uh, kemudian ah Yang paling penting apa tau Mutiara Ah, orang suka mutiara tapi di Labuan ini masih lagi harga ni agak tinggi lah mutiara kalau di Labuan. Jadi uh, rasa-rasa kawan-kawan di alam maya sekarang ni bolehlah, okay? Bolehlah untuk cuba datang ke Labuan. Kalau anak-anak di Labuan ada kolej satu di Labuan ada uh, New University Malaysia Sabah, kampus antarabangsa Labuan. Itu antara institusi pengajian tinggi yang ada di Labuan. Takat ini, dan kita juga uh, kalau pantai, tentang pulau, uh, keindahan, hiking tu uh, kita memang ada di sini. Kalau nak tahu apa kena datang Labuan. Ah Puan Raziah dah minta nombor kontak. Nanti kita kau bagi eh nombor kontak eh. Uh, uh, ya, dia dah minta dah nombor telefon tu. Uh, kalau bagilah nanti dia nak datang tu. Eh, ya bukan boleh. saja negeri ni dia nak pergi dah. <laughs> Boleh-boleh. Okey jadi saya rasa itu jelah daripada uh, uh. saya. Uh. Okey. Alright. Terima kasih Puan Zaliha. Tepukan kepada Puan Zaliha. Ya. Uh, atas perkongsian anda. Okay. Uh, nampak Puan Zaliha sebab apa saya rasa Puan Zaliha memang tahu kan pasal Sabah, pasal pasal Labuan tu kan. Uh, so apa yang maksudnya apa yang dia cakap tu kan. Uh, so kita memang dapat bayangkan lah. kan berdasarkan apa pengalaman dia lah sebab dia pun berada di situ di Labuan. memang apa memang menarik eh. Labuan saya pernah pergi eh 2019 tu. Ada satu tempat tu Puan saya bawa kereta Petang tu dekat tepi pantai. Saya lupa nama dia. Dia tempat macam apa ada macam tugu perang tau. Tugu perang uh, apa Australia ke British ke masa Jepun punya occupation dululah. Ha, apa nama hospital. tu saya lupa. Dekat dekat yeah? hospital tak? Dekat dengan hospital. Saya tak perasan lah Puan, tak, tak ha. ingat lah tapi dia satu pantai lama ramai sangat orang apa du, apa ber, ber apa berehat-rehat di situlah di Petang. Betul ada ada tugu lah lebih kurang tugu perang lah di situ. Oh pantai damai kita panggil. Ya, yeah, okey, pantai, ah, pantai, pantai damai. pun Jepun serah uh, menyerahkanlah. Ah. pun menyerahkanlah. Okey, okey, okey. Ha ah, uh, uh. dia kata adalah ada ada nampak macam orang Australia apa benda dah yang apa korban di situ lah apa ada tugu dia dekat situ. Saya perasan dekat situ. Lepas tu ada juga saya melawat yang apa perkuburan yang askar-askar tu kan yang dekat dengan hotel hotel apa saya lupa pada tapi dekat pantai, pantai juga. Ya, hotel diar hotel. Ah ya, yeah. saya duduk yeah, situ. Ah. Ah ya, dekat hospital. Ah, yeah. ah, yeah. Dekat hospital. ah yeah, ada tubuh-tubuh yeah. apa ada apa perkuburan orang perang dekat kat situ. Cantik dia punya itulah. Ah ah. Dia dia, dia buat taman, satu taman uh, peringatan tugu peringatan perang dunia kedua dekat panggil. Ah ah, ya yeah, ya. Yeah. Ah ah. Betul betul, betul. Ya. Yeah? Okey, coklat ah, memang beli coklat banyak hari lah tu. <laughs> Okey, terima kasih ya Puan Zaliha. Ada siapa okay. lagi nak komen tentang Puan Zaliha? Ada hand movement tak tadi? Pergerakan tangan dia ada tak? Ada siapa perasan tak? Ada tak hand movement dia? Ha. Nazihah, Nazihah? ada nampak tak hand movement uh, Puan Zaleha tadi? Puan Nazihah ha, ada lebih sikit. Ada kan? Ada. Ha, ha. ada. ada. Ha. janji ada lah. At least ada pergerakan hand movement tu dah, dah bagus lah. Maksudnya tak lah macam Puan Zaleha tu apa duduk saja so, kan duduk secara so, statik saja kan so ada hand movement Ha, lepas tu kalau perasan muka kan, muka ha, nampak ceria, ha, nampak senyum manis ya kan. Itu ha, tu kalau, kalau, boleh, ya, kita sebagai speaker ni janganlah masam-masam muka tuan-tuan dan perempuan. Ya. Ha, kena apa orang cakap, kena senyum-senyum lah. Ha, muka tu kena ceria lah juga. Okay, okay. alright. Okay, terima kasih. Ya. Ha, tiga orang, so nanti yang kemudian tu boleh ha, boleh share lagi selepas ni. Ya. Yeah? Okay, so, saya nak, saya, saya nak sharekan sekejap. Saya punya slide tuan-tuan dan perempuan. Ha, okay, alright. Okay, mana saya punya slide ni? Okay, sekejap ya. Okay, alright. Tadi saya ambil gambar. Ha, saya kena ambil gambar dulu. <laughs> Kalau tak nanti hilang dekat sini. Okay. Uh, right. Okey, tuan-tuan dan ya. Ah, so nanti saya akan sharekan ada satu video tentang uh, tips uh, pengucapan awam ya yang boleh kita belajar daripada situ ya. Uh, tapi terlebih dahulu saya nak uh, ceritakan ya yeah, tuan-tuan dan tentang persediaan. Uh, persediaan untuk melakukan pengucapan awam. Apa dia punya basically dia punya persediaan lah uh, preparation yang kita kena uh, ada ya yeah, tuan-tuan dan Right. So antaranya uh, antaranya dekat sini ya. itu Ditulis dekat situ ya. Uh, apa tu? dia uh, ditulis dekat sini uh, ya kenal pasti ya majlis dan juga audience tuan-tuan dan puan-puan. Uh, ya. so kita kena tahu berkenaan dengan majlis apa dan juga uh, audience. Maksudnya siapa yang datang tu tuan-tuan dan puan-puan. Kenapa ianya penting tuan-tuan dan puan-puan? Poin yang pertama ni. Uh, kenapa kita kena perlu tahu ya uh, tentang audience dan juga majlis apa? Uh, Kenapa? Perlu kita buat research sikit lah. Eh? Kenapa tuan-tuan dan perempuan? Tuan, dia ada kaitan dengan laras bahasa tuan. Okay, laras bahasa. So, Aha. kalau audience, contohlah kalau audience yang murid, mm -hmm. mungkin kita gunakan bahasa yang mudah kan? Mm -hmm. Kalau majlis-majlis okay. uh, yang rasmi, maka kita gunakan bahasa yang rasmi lah. Okay, right? Uh. Uh, apa lagi yang kita kena perlu tahu? Ha, kalau maksudnya secara keseluruhanlah daripada majlis tu ha sebab kita nak kena sesuaikan kita punya orang kata bahan apa yang kita nak sampaikan tu dengan hmm. audience kita ha, hmm macam ha macam kalau untuk kanak-kanak dia punya, dia punya orang kata persediaan kita dah jadi lain okay. cara kita apa kata memilih perkataan cara kita menyediakan bahan cara kita hmm. untuk menarik dan juga aktiviti di dalamnya adalah berbeza bila ya. orang dewasa ya. ataupun kalau misalnya ada pegawai ataupun ada orang-orang uh, kenamaan yang menyertai. Yes, haa, uh -huh. ya. Yeah. Supaya senanglah kita nak sesuaikan kita punya apa tu, uh, apa tu ucapan kita apa semua ya. Yeah. Uh, lepas tu dia punya apa pangkat-pangkat, gelaran-gelaran apa semua tu kena betulkan tuan-tuan dan puan ya. Yeah. Uh, so contohlah kan, uh, macam apa tu uh, penganjur kan. Penganjur. Kita kena tahulah siapa penganjurnya uh, adakah penganjurnya PPD ke, JPN ke, bahagian ni ke, bahagian tu ke? so daripada situ kita kena tahu pula siapa dia punya person in charge ataupun urus setia lah ataupun yang yang menguruskan ha, uh, contact person lah yang kita boleh apa dapatkan berbagai-bagai maklumat tu. Ha, uh, so maksudnya kita call lah ataupun kita ya, uh, get to know orang yang apa yang in charge tu untuk dapatkan maklumat-maklumat uh, ni kan. Uh, so taklah kita orang cakap uh, mengelabah kan. Oh nak tanya siapa ni kan. Uh, siapa yang datang ni semua kan. So kita kena tahu siapa dia person in charge kan. Uh, so di mana eh buat dekat mana, jam berapa kan. Ya. Suasana dia macam mana eh? Adakah suasana yang yang apa yang formal ke ataupun santai kan. Ah uh, so daripada situ kita kita tahulah sesuaikan pakaian kan. Ha, kan tiba-tiba pakai jaket, pakai tie apa semua sekali tengok dia orang semua tu pakai pakai yang sukan kan. Ha kan. Yang pengarah-pengarah yang ada pun <laughs> ketua-ketua yang ada semua pakai pakai sukan. Kita dia yang pakai ya, jaket apa semua. So kena kena berhati-hati dekat situ tuan-tuan dan puan ya. Okey. So yang kedua tu ya untuk kita buat persediaan tu kalau nampak dekat slide tadi tu boleh tuliskan dekat situ buat sasaran atas pendengar. Ha okay. Sasaran. Apa yang dimasukkan dengan Uh, buat sasaran atas pendengar ni Tuan-tuan dan puan-puan. Haa nah, Nombor dua Ya, yeah? nombor dua Buat sasaran atas pendengar Hmm Ya, macam mana Ha, Maksudnya kita dia nak mungkin... Ya, yeah, tuan Silakan Dia mungkin macam Kalau saya cuba Dia mungkin okay. macam kita buat satu goal Ataupun purpose Supaya audiens itu sentiasa Merasakan ada sebab Kenapa mereka perlu mendengar uh, uh, Hujah ataupun uh, pengucapan tersebut Contohnya pada hari ini Kita tahu Sasaran kita adalah untuk Memperlengkapkan diri uh, el, Tentang ilmu Pengucapan awam Daripada Tuan Syah. Maka itu purpose kita Dan sasaran kita Jadi yeah. Selagi mana kita kekal Dengan sasaran itu Dan adalah Sesuai dengan audiens Mereka kekal hmm. Mendengar dan stay lah sampai okay. habis. Okay. Sampai. Terima kasih tuan. Terima kasih tuan. Sangat tepat sekali ya. Eh? Maksudnya kita nak apa? Kita nak apa? Adakan satu objektif lah kepada pendengar ya. Apa yang dia orang boleh dapat aa, daripada apa yang kita cuba sampaikan. Aa, apakah yang maksudnya tuan-tuan dan puan-puan mahu para audiens lakukan? Ya? Para pendengar lakukan setelah mendengar ya, ucapan ataupun ceramah daripada anda. Aa, action dah lepas tu. Maksudnya tindakan yang perlu pendengar buat selepas anda memberikan ucapan ya. so kenal pastilah eh ya, dengan jelas dan juga terperinci ya. macam contoh katakan macam tadi saya beritahu ah tentang apa tu ah punya modul kan. Ya, modul apa yang kita nak nak sentuh apa semua tu supaya kita boleh dapat contohnya mengatasi perasaan gemuruh ya ada sebagainya ya. Ha, so, yalah, ya. So kena kena tentukan jugaklah ya maksudnya point apa point apa yang kita nak sampaikan supaya mereka ni ya dapat membawa balik faham dan lepas tu terus membuat tindakan. Nah so ni lebih kepada sasaran lah kita punya target lah objektif kita ya. Eh. Okay. So yang ketiga tu ya so kita tahu tak semua orang yang apa tu ada apa tu ada ciri-ciri ataupun karakter seorang apa tu yang boleh membuat lawak jenaka kan sebab kita ni ya, mungkin bukan apa mungkin bukan apa pelawak kan. so ada yang macam apa bila bercakap tu macam keras saja kan ya. tapi uh, bagus ya kalau kita boleh rancang ya humor yang sesuai. Maksudnya kita buatlah sikit ya lawak, lawak jenaka yang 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 secara sederhana ke kan taklah terlampau apa lawak sangat kan. Kalau lawak sangat pun dah dah susah juga sebab kita bukan pelawak. Kita adalah apa orang apa seorang penceramah kan. so boleh rancang eh lawak jenaka. so kalau tak reti so boleh maksudnya kita buat skrip dulu kita tengoklah kat mana-mana dekat -mana, YouTube ke atau pernah dengan ceramah daripada orang orang-orang lain ke kan tapi kita modify tuan-tuan supaya dia jadi ah lawak jenaka kita punya. so rancang ya yeah? humor yang sesuai ya. Yeah? Tapi kalau katakan humor ni tuan-tuan dan puan so kena ingat eh ada perkara-perkara ataupun ah benda-benda yang kita tak boleh sentuh tentang humor ni. agak-agak apa perkara yang kita tak boleh sentuh tentang humor ni? kita boleh buat lawak tapi tak boleh lah buat lawak tentang benda tu sebab sensitivity kan? Okey, apa dia? Politik, agama, bangsa. Politik, agama, bangsa. Apa lagi? kalau orang perempuan dia sensitif apa? Fizikal, <laughs> physical, physical shaming, body shaming. Body shaming kan? Ha, janganlah cakap pasal berat badan ke apa ke bentuk badan ke janganlah tuan-tuan dan puan-puan ya. Ah ha, so berhati-hati ya. Kalau lelaki apa pula? Dia punya sensitif dia. Ego. Ego kan? Ha ego ah mungkin apa mungkinlah kan dia tak ada rambut sebagai contohlah kan ataupun apa perut agak ke depan ke sebagai contoh ke ha, janganlah ya tuan-tuan dan puan-puan cerita pasal benda-benda yang Ha, macam tu kan. Ha, lepas tu yalah zaman-zaman viral-viral politik ke apa ni ya. Janganlah sentuh ya tuan-tuan dan puan cerita-cerita politik tu janganlah ya. Ha, so berhati-hati agama dan sebagainya ya. Ha, so rancang. Ha, tulis dulu. ya. Uh, tuan Syah, saya tambah yeah. sikit ya. Boleh tuan, boleh silakan. Kadang-kadang uh, uh, kita kena tengok audiens kita. Kadang-kadang mm -kadang uh -huh. kita tu ada OKU, orang kelainan upaya. Ya yeah, tuan, betul. Kita bagi bukan kita buat joke, kita bagi contoh. Betul. Uh, yang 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 boleh menyabitkan dia lah. Jadi yeah. kita kena perhati-hati juga lah. Betul. Okay. Sebab tu so, pentingnya apa tuan tadi tu kita kena tahu poin yang nombor satu tadi tu tuan eh. Uh, kenal pasti majlis dan juga audience. Uh, okay. kan? Uh, so kita kena tahu lah. Eh, sekali tengok ada OKU, sekali tengok ada orang-orang tua apa semua kan. so berhati-hati di situ. Ya, okay? itu yang kita cakap kena rancangkan. Terima kasih tuan atas pandangan anda. Okay, right. Uh, so antara persediaan yang anda boleh apa sediakan juga boleh fikirkan pengalaman dan kisah-kisah menarik. Uh, so maksudnya taklah apa kita bercerita tentang sesuatu topik. yang macam ah uh, and figure saja sebagai contoh kan. Ah uh, so masukkan sikit pengalaman uh, yang kita uh, boleh apa ambil daripada mana-mana ke ataupun kisah-kisah menarik yang kita dengar uh, di luar tu. Boleh eh boleh kita ambil tapi ah uh, maksudnya janganlah macam kita tiru bulat-bulat, kita boleh uh, bagi tahu sumbernya daripada mana ya ataupun kita modify sikitlah. Aa, uh, so kalau macam ini, macam uh, pengalaman ke, macam kita nak bercerita ni tuan-tuan dan puan-puan, seeloknya kita praktis dulu. Uh, takut nanti bila kita try untuk apa uh, mengeluarkannya daripada minda kita nanti macam agak uh, tergagak-gagak semua, dia tak semua dekat situ kan. Aa, uh, so kena berhati-hati dekat sini. So kita praktis dulu, ya buat satu skrip. Betul uh, baca banyak-banyak. Eh, -banyak, ya, baca banyak-banyak kali tuan-tuan dan puan-puan. Ya. Uh, of course, ya. Yeah, Ah, teks dalam bentuk yang mudah. Ha, ah, teks dalam bentuk yang mudah pun ah, penting juga tuan-tuan dan perempuan. Ya. Ha, ah, kalau katakan ah, jadi MC. Ha, ah, kalau jadi MC biasa macam mana? Teks sebiji, sebiji, sebiji. tuan ataupun ah, perempuan macam mana biasanya kalau buat MC? Dia ada skrip, lepas tu ada juga kita boleh improvise ikut keadaan semasa. Ah, ah, sebab kita okay. nak kena kawal majlis kan betul ha, tak, kalau kita bergantung semua pada script tu nanti takut nanti bila ada sesuatu yang berlaku kita tak boleh nak handle ha, jadi kena kita kena pandailah orang kata untuk uh, tengok keadaan dan juga sesuaikan dengan script kita masa kita tugas tu hmm sebab tu kena practice banyak kalilah eh macam betul. MC tu ya yeah kita sedia dulu kat rumah sebagai contoh baca dulu dekat meja lepas tu kena ada rehearsal sebab tu pentingnya rehearsal kan lepas tu kita kena fikirkan kemungkinan-kemungkinan yang bakal berlaku apa semua tu kan ha okay. ha alright so kena ada eh ataupun kalau katakan sebagai contohnya anda kena membuat sesuatu ucapan kalau kita nak menghafal memang susah takut nanti kalau kita hafal itu jadi lupa itu bahaya tuan-tuan dan perempuan eh bila kita cuba untuk menghafal Ha, eh, ya, bila kita cuba untuk menghafal tu agak bahaya juga di situ. So kalau boleh kita try untuk apa uh, tulis saja ya, isi-isi yang penting ya. Ha, uh, mungkin kita buat satu kad yang kecil yang sesuai saiznya mungkin mungkin di tapak tangan kita sajalah sebagai contoh untuk kita tengok kita glance through uh, dia punya point-point sahaja. Ha, uh, lepas tu kita try maksudnya kena praktis lah Janganlah masa tu nak buat presentation masa tu nak bagi taklimat pukul katakan pukul 11 ni nak buat nak nak buat taklimat masa tu juga kita apa menulis dia punya point kan ah ha, lepas tu kita naik pentas ah ha, memang lupalah kan ha, so kena practice sebelumnya tuan-tuan dan -tuan lah, puan-puan ya ah ha, kadang-kadang Aznil siapa peminat Aznil tadi tu siapa peminat Aznel tadi <laughs> dia kata dia peminat Aznel ha, Aznil pun ada dia punya cue card kan ya ah ha, dia punya cue card tu. kalau dia jadi pengacara pun semua ada ok kadang-kadang kita nampak yang mengacara majlis yang macam apa diorang kena bergerak kan tak ada rostrum kan kalau ada rostrum tu advantage lah ada script yang kita boleh boleh sorokkan di situ kan tapi kalau kena bergerak ya tak ada rostrum apa semua tu at least kena ada cue card di situlah ah ada kepingan card kalau boleh kecil lah ya yang yang apa size tapak tangan dia janganlah besar-besar sangat kan ya nampaklah professional of course kena kena practice di situ tuan-tuan dan puan ya dan yang paling penting ya berlatih uh, kan uh, berlatih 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 dan berlatih orang cakap apa praktis praktis dan praktis tuan-tuan dan puan-puan ya uh, pertama kali memang kita buat tu memang kita akan rasa susah apa, -apa gagak apa tu bila kita praktis kan tapi insyaallah eh daripada semasa ke semasa bila kita buat ulang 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 dia akan ha, uh, jadi smooth nanti ha, ya. so dia akan uh, lancarkan dekat situ ya uh, sebab apa tuan-tuan dan puan-puan bila kita bercakap sesuatu maksudnya ataupun kita sedang apa rehearsal kita praktis ya apa yang kita cakapkan itu akan masuk ke dalam kita punya minda tuan-tuan dan puan-puan dia akan masuk ke dalam subconscious kita so bila kita tidur ini the power of subconscious mind kita punya power of apa minda kita ni bila kita tidur benda tu akan orang cakap dia akan keluarkan balik semua tu. Ha, so bila kita bangun, katakan besok kita buat kita punya apa tu, jadi pengacara ke bercakap ke, tiba-tiba macam oi, keluar saja. Eh, keluar saja apa-apa poin yang kita uh, latih tadi tu. Tu itu yang penting tu tuan-tuan dan puan ya, untuk kita sentiasa latihkan dan masukkan semua-semua input tu dalam uh, minda kita. Jangan risau. Bila kita buat praktis tu, katakan kita rasa alamak banyak benda nak ingat ni. Ingat ke? Tak apa tuan-tuan dan puan. Kita just baca je baca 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 insyaallah dia akan masuk eh dalam kita punya minda dekat situ okay? itu yang penting uh, dalam konteks ni kena uh, berlatih tuan-tuan dan puan, puan saya nak tanya tuan-tuan dan puan, -puan tentang poin yang terakhir dalam bab persediaan ni tentang bina imaginasi yang hebat apa yang dimaksudkan dengan membina imaginasi yang hebat ni tuan-tuan dan puan, puan ha, apa benda ni kan ha, imaginasi pula ni kita bercakap pasal public speaking hari ini kan tapi kenapa kena ada bina imaginasi yang hebat agak-agak ni apa tuan-tuan dan puan-puan hmm Azmi ada nak share ke Cik Azmi? Uh, mungkin kita imajinasi uh, imaginasi yang hebat itu mungkin kita Uh, bersedia dengan sesuatu yang di luar kotak. Okey, terima kasih. Maksudnya ya. t tidak t tidak khusus kepada kepada tajuk yang yang mungkin telah ditetapkan kan? Hmm. Hmm. Kadang kita okay. telah membuat persediaan tapi hmm. bila last minute mungkin berubah. Kalau hmm. kita dah bersedia dengan cukup dengan uh, pengetahuan dengan perkara yang di luar kotak, mungkin apa saja situasi yang kita hadapi kita akan dapat uh, hadapi dengan dengan lebih baiklah. Hmm, okey. Terima kasih jawapan anda C Azmi. Mungkin saya boleh kongsi sikit. Saya ada pernah ada satu pengalaman. Ya. Kalau kalau bolehlah kita boleh boleh boleh, boleh. Silakan. Heeh. Uh, saya dulu pernah ada pengalaman ah uh, untuk kursus eh program motivasi ni. Uh, saya dipanggil untuk uh, bagi ceramah tajuknya uh, motivasi kepada pekerja. Okey. Uh, dan yang minta bagi ceramah ini ialah saya menggantikan kawan di Gunung Ledang Resort. Hmm. Masa hmm. tu kawan saya kata, "Ayuh jangan mengaku sebagai cikgu. Haah. Uh -huh. datang aja ke sana." Uh -huh. Dan sampai sana saya kata apa tajuknya? Tajuknya motivasi untuk untuk pekerja sebuah uh, syarikat swasta lah. Yes. Saya kata tak apa, apa tajuk? Hmm. Dia kata umum saja motivasi. Hmm. <laughs> Kemudian apa yang berlaku bila sampai masa tu saya pergi sampai di Gunung Ledang Resort tu dia uh, alu-alukan kedatangan saya dan masa minum tu setengah jam sebelum bermula hmm. dia kata uh, tuan saya dengar uh, tuan ada pengalaman uh, bercamah tentang motivasi ini ya. dan saya sebenarnya nakkan untuk untuk tiga jam ni fokus kepada Uh, tajuk amanah kata dia sebab hmm. pekerja yang ada yang saya bawa ni semua 40 orang ni adalah pekerja yang cemerlang bukan pekerja yang bermasalah hmm. so fokus kepada amanah untuk pelajar yang cemerlang eh untuk pekerja cemerlang data pos Malaysia. Hmm. Jadi saya dah bersedia dengan tajuk yang berkaitan dengan motivasi secara umum. Yeah. Saya menganggapkan mungkin pelajar pekerja-pekerja eh, yang Uh, kurang bermotivasi dan sebagainya kan Betul. tapi dia kata yang yang hadir ini adalah pekerja yang cemerlang sebagai Aa. hadiah kepada mereka Aa. so akan nak cerita pasal bukan apa perkara bukan motivasi yes. pula kan <laughs> kalau saya belum sampai ke tempat itu mungkin saya patah baliklah kan saya kata tapi oleh sebab dah sampai situ kita kena jaga air muka juga betul jadi tak? saya kata saya okey walaupun tajuk dia dah khususkan tu skop yang kecil uh, tapi oleh sebab pada masa itu kita mungkin dah terdedah dengan pengalaman-pengalaman yang ada camah-camah uh, di luar yang kita dengar yang kita sampaikan. So kita dapat dapat gunakan masa itu dengan baik 3 jam mengikut tajuk yang dihususkan untuk untuk pekerja cemerlang. Tapi hmm. kalau, kalau kita tidak ada pengetahuan, pengalaman yang mungkin lebih uh, daripada luar kan ataupun tak ada pengalaman yang berkaitan mungkin kita pun pening kepala juga kan untuk nak ya, habiskan juga. 3 jam tu ceramah ha, tu betul ah, tapi Jadi, oleh sebab uh, kita ada ilmu sedikit ada pengetahuan yang yang luas sedikit kita boleh mengatasi masalah itu itu pandangan hmm. saya contoh pengalaman yang saya lalui uh, okey terima kasih cik azmi ya oh uh, nervous uh, tu kalau kalau saya tu nervous tu kan yes <laughs> uh, yes rasa betul nak balik je tu kan ha <laughs> ya yes, kan? mungkin uh -uh. mungkin kita dah sampai satu yang kedua mungkin pada masa itu saya ter, biasa terlibat dengan bengkel BTN kan hmm. uh, jadi sedikit pengalaman yang ada itu kita kita gunakan uh, kita gunakan walaupun slide kita dah sediakan pada masa tu kita guna OHP bukan bukan uh -huh. guna slide ha <laughs> uh, uh ha -huh. uh, jadi InsyaAllah, kalau kita ada ilmu yang lebih, ada pengetahuan daripada luar, berfikir di luar kotak, dia akan dapat menyelesaikan masalah itu. Itu pandangan okay. saya. Terima kasih. Terima kasih Tuan Azmi. Ya. Yeah. Alright. Memang sangat berguna sekali perkongsian Cik Azmi. Ya. Yeah. So, maksudnya guna luar kotak, tu janganlah kita apa khususkan kalau hari ini nak cakap pasal motivasi-motivasi saja kan tak nak cerita pasal benda-benda lain ke kan Ah, yeah. kan yeah. so kena yes apa orang cakap be open ya open our mindset apa semua tu and then of course pengalaman ya dengan apa yang kita belajar sebab tu kena mencakap apa kan mencakap menuntut ilmu ni sampai ke liang lahat kan ha sebab tu ya kena sentiasa menuntut ilmu ya grow ourself ya memperbaiki diri dan sebagainya supaya benar-benar ni kita boleh banyak benda yang kita boleh belajar so on the spot kita boleh uh, keluarkan dapat sesuaikan kita boleh ini, ada ya. idea apa semualah untuk tambah-tambah apa semua ah ha, macam sekarang pun dah ada teknologi kan boleh google apa semua katakan kan ha yes. so google dah ada yes. punya point-point kan <laughs> ha so daripada point tu ya yes. berdasarkan pengalaman kita kita sebut kita cakap kita, kan? kita kembangkan ha yes. kita kembangkan ya yes. yeah, betul. Ha, ha. yeah, betul Okay terima kasih cik azmi alright ha ha so ada sesiapa lagi tak nak nak share dengan saya apa yang dimasukkan dengan membina emergency hebat cik azmi dah cerita dah tadi Ha, so Cik Azmi sebabkan dia punya ilmu dia apa semua tu so dia dapat apa memberikan ceramah yang bagus ya walaupun uh, topiknya lain kan. <laughs> ya. Yeah? Okey, yang lain apa? Apa yang anda boleh uh, ceritakan tentang bina imaginasi yang hebat ini? Kita nak kita punya pengucapan awal ni berjaya ya, tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan. Ya, yeah. so itu yang kita punya nak eh, kita, kita nak lah. So apa maksudnya membina imaginasi? Pernah tak tuan-tuan mendengar tentang perkara ini? The Power of Visualization. Pernah dengar tak? Macam Bagaimana kita memvisualkan apa yang kita cakap. Kita ha, menggunakan diri-diri kan? kita iaitu visual, auditory ha. dengan kinesthetik itu untuk ha -ha. mempengaruh yes. dan juga menyampai. Betul. Ah, so iaitu kalau dari segi kita apa bercakap kan kita nak masukkan audience kita supaya lebih faham so kena ada tiga benda tu lah kita kena berikan satu visual lepas tu daripada segi percakapan auditory kan Ah, so daripada satu lagi apa tu VAK tu kinestetik kan pegang-pegang benda pegang-pegang apa gambar rajah sebagai contoh tu kan? macam budak-budak apa -budak semua tu kan Ah, so tiga benda tu tapi kalau ni visual visual Ah, so maksudnya tuan-tuan dan perempuan dekat sini membina imajinasi hebat ni maksudnya sebelum kita bercakap eh, katakanlah eh, Puan Rahayu ah, nanti kena bercakap nanti ah, besok kena bercakap depan orang ramai ni ya. so malam ni ataupun hari ni you dah imagine dah you dah bayangkan dalam minda you ya, yang you akan membuat pengucapan awam tu dengan terbaik sekali ah, maksudnya kita kena melalui satu proses Visualization Ataupun Imaginasi lah Yang ni kita kena Get uh, Apa orang cakap uh, Get to be creative Ya yeah? uh, So spend satu masa Mungkin Lima minit ke Paling-paling paling pendek Lima minit ke Ya yeah? uh, You duduk dekat Sesuatu tempat yang sunyi Ya yeah? Yang tiada gangguan Apa semua tu Ya yeah? Pejam mata Tuan-tuan dan perempuan uh, The best is you pejam mata You bayangkan Ah uh, Katakan Public speaking tu Start pukul Sebelas So you bayangkan you datang pukul berapa? 10 lah ataupun 10.30 setengah sebagai contohnya. you bayangkan ni, ya? bayangkan. bayangkan you datang tu lepas tu you disambut oleh urus setia. Ya? lepas tu urus setia bagi briefing. Ya? Lepas tu ada yang audience audience yang dah datang awal. you bayangkan you bersalam dengan mereka. You perkenalkan diri mereka apa semua dengan audience-audience. Ya? Beramah mesra dengan audience. Ha, lepas tu, you bayangkan you uh, buka you punya laptop sebagai contoh, kan? Ha, lepas tu, keluar you punya powerpoint apa semua tu. Lepas tu, you imagine. You bayangkan you berada di rostrum. You berada di pentas. You bercakap apa yang you nak sampaikan. Ha, you bayangkanlah. Ya? Selama you pejam tu, bayangkan. Okay, ha, aku tengah cakap ni ha, pasal kebaikan apa PDPR ni sebagai contoh ni, kan? Ha, apa poin pertama, poin kedua. You bayangkan you cakap dengan lancar. Ha, lepas tu dalam masa yang sama juga you bayangkan para audience, ya, para pendengar senyum muka dia orang. Ha, muka yang apa happy-happy aja. Ha, audience pun tanya soalan yang senang you jawab kan. Ha, so kita membayangkan perkara yang indah-indah tuan-tuan dan puan. Ha, lepas tu ha, bayangkan anda buat penutup penutup ya supaya apa dia orang apa tu membuat tindakan anda menyuruh dia orang untuk membuat satu tindakan berdasarkan daripada kesimpulan ataupun penutup tadi dan mungkin juga boleh buat apa uh, bayangkan imagine yang para peserta beri tumpukan yang gemuruh uh, kepada anda paraayu ah uh, lepas tu bila dah habis bercakap you bayangkan juga you turun daripada perpentas ke ah lepas tu ketua pengarah yang ada kat situ ke bos-bos yang ada kat situ ya peserta-peserta yang ada di situ ya ah, ucapkan tahniah kepada anda ah, rahayu ya, satu ceramah ataupun satu taklimat yang sangat sangat ah, bagus tadi terima kasih tahniah tahniah ha ah, kan so kita imagine perkara perkara yang ah, baik-baik tuan-tuan ha ah, itu yang dimasukkan dengan apa tadi tu bina imaginasi yang hebat tuan-tuan dan puan. It's very powerful tool ataupun very powerful punya apa tu approachnya yang kita boleh gunakan. Uh, eh ini kita gunakan our apa our minda punya punya kekuatan lah. the power of our mind. Uh, kita boleh mindset oh. sentiasa apa tu fikirkan perkara-perkara uh, oh, ya, positif yang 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 akan ya berlaku sebagai Okay, Alright. Nah, itu yang penting lah di situlah. Boleh buat tak tuan, tuan dan perempuan? Siapa pernah praktis benda ni? Maksudnya you imagine uh, perkara siapa? yang bagus sebelum buat. Ya tuan. Uh, saya nak tanya sikit. Uh, ya. adakah uh, imaginasi tu kita gambarkan yang baik-baik? Yang kita di luar jangka yang... tu kita tidak. Ha. Ah. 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 Ya. Ha. Kejap. Kejap ada gangguan sekejap Eh Nak tengok siapa yang tak tutup tu <laughs> sekejap tuan. Uh, okey, minta maaf ya, saya tutup ya Siapa yang tak tutup tu, okey uh... Okey, sekejap, okey, silakan Encik uh... Muhammad Syukur, okey Sambung <laughs> tak, tak. Saya nak tanya, adakah gambaran tu Gambaran yang baik-baik saja Yang ya. luar jangka tu tidak perlu Okey, okey, okay. terima kasih Encik uh, Muhammad Syukur, okey, right uh, Gambaran tu, ya sebut sebetulnya benda ni tentang perkara-perkara yang positif sebab kan apa kita punya apa tu minda kita ni ya ni orang cakap apa tu bila kita cakap sesuatu yang positif ya so benda-benda yang positif tu akan datang kepada kita ni kalau kita bercakap tentang apa tu law of attraction Ha, kalau tuan-tuan dan perempuan pernah belajar tentang law of attraction ataupun hukum tarikan. Maksudnya kita apa tarik benda-benda yang positif ke dalam diri kita. Ha, itu kalau nak belajar tu kena dua hari course tu lah. Law of attraction saja tu tuan-tuan dan perempuan Ha, senang cerita ya, dalam bentuk ni kita gambarkan perkara yang positif supaya perkara yang positif itulah yang akan datang kepada kita. Ha, tapi kalau katakan dalam konteks yang macam ni, kita boleh orang cakap masukkan juga ya perkara-perkara yang mungkin di luar kawalan contohnya lah, kita boleh imagine satu apa dia mungkin satu peserta yang menanyakan satu soalan yang susah tapi kita berjaya menjawabnya ha ataupun kita boleh imagine apa tu katakan laptop rosak ke sebagai contoh tapi kita berjaya mengatasinya dengan ada bantuan daripada orang lain ke, ataupun kita ada bawa spare laptop ke sebagai contohnya Ha, boleh masukkan di situ ha, Tapi seelok-eloknya Kita hanya menggambarkan Perkara yang Positif saja ha, Sebab kita nak, nak Menarik perkara positif Takut nanti kalau kita Imagine yang negatif Yang negatif pun nanti datang ha, Dekat kita nanti Haa Yeah? ya dan itu yang ini yang saya belajar daripada Dr Lawrence uh, Walter apa uh, Dr Lawrence Walter ya yeah? salah seorang daripada pakar uh, dalam bidang NLP ya yeah? dia bercerita pasal NLP dia bercerita pasal law of attraction apa semua tu ya yeah? uh, so itulah yang yang penting tuan-tuan dan puan sama juga uh, senang cerita macam kita cakap macam inilah words is doa kata-kata kita adalah doa dan pemikiran kita juga adalah doa tuan-tuan dan puan uh, katakan ataupun kata contoh lagi kalau kita katakan nak drive kereta, nak pergi ke Penang sebagai contohnya. ya Kadang-kadang ada lintasan syaitan. Kita cakap ni benda ni lintasan syaitan lah. Ha, lintasan yang benda-benda yang negatif. Ha, nanti ada aksiden lah, takut lah, apa, ada lori terbalik lah apa kan. Ya, nanti lambat lah apa kan. Ha, so kalau kita tak nak benda-benda yang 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 tak baik tu ha, datang kepada kita nanti. Ha, so kita kena elakkan benda ni dengan kita fokuskan dengan apa tu dengan apa hanya perkara-perkara positif saja yang datang so drive dengan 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 apa dengan dengan cermat berhenti dekat R&R ya semayang solat lepas tu drive kembali ya dengan lagu-lagu yang best daripada kereta lepas tu pukul 8 malam sebagai lah eh contoh sampai dekat dekat Ipoh ke atau sampai dekat Perlis ke dengan dengan selamatnya so, kita kena imagine yang perkara-perkara yang yang baguslah Ah ha, itu yang dimaksudkan ya. Ini nyasi yang nak nak tanya terhebat. tuan. Ini kan? ada kaitan dengan gelombang minda ke tuan? Ada, ada juga. Ah yang ini. Ha, ini ada. Ha ah. Ha. Sebab kita kan dekat ada gelombang kan ya. Ha, ya kalau ya, gelombang maaf. negatif tu ha, negatiflah kita takut yang datang nanti. Ha, kalau kita katakan kita marah. ya, eh? katakan Cik Azmi marah. So maksudnya Cik Azmi mengeluarkan ya. gelombang yang negatif. negatif. Dekat situ, gelombang kebarahan. Ah ha, so bila katakan Cik Azmi masuk office dengan gelombang tu masih ada lagi dengan muka yang masam satu ofis akan merasainya Cik Azmi. Alamak bos aku hari ni mood tak baik. So jangan jumpa dia dulu. <laughs> Macam tu. Ha, uh, uh, itu okay. yang kita nak lah. Maksudnya kalau kita masuk ofis pagi-pagi tu kita kena ada gelombang yang uh, positif. Muka ceria, muka senyum. Okay. Ha, uh, so nanti semua orang Assalamualaikum Puan Razia. Assalamualaikum Puan. Uh, cantik Puan hari ni tudung baru beli ke Puan. Ha, <laughs> uh, so jangan masuk ofis muka ketat-ketat. Sebab nanti kita akan bawa ya aglomerag negatif ah ha, itulah secara ringkaslah di situlah ha, so kita boleh imaginary buat imaginasi ya and then uh, saya nak sharekan satu cerita ya uh, pasukan bola pasukan bola yang yang hebat-hebat ya -hebat, eh, tuan-tuan dan puan-puan di luar negara apa semua tu ya Ha, macam apa? Barcelona sebagai contoh tapi Barcelona macam dah dah out sikit sekarang kan ya. Ha, macam Liverpool ke apa ke kan? ya? Dia orang uh, ada belajar benda-benda ni tuan-tuan dan puan-puan. Ya maksudnya sebelum dia orang ada big match esok, sebelum dia orang ada apa lawan bola besok ya dengan tim yang lain tu, dia orang akan buat practice. Dia orang duduk, dia imagine. Ha, kalau goalkeeper tu, dia imagine dia akan apa kalau ada orang yang tendang bola kepada dia dia akan imagine dia boleh save bola tu. Ha dia di imagine dia safe saja ya. Ha so kalau katakan defender tu dia imagine dia boleh apa ada ada penyerang nak nak geleceh dia dia boleh mengatasinya dan yang scorer ya striker striker ni dia orang imagine tuan-tuan dan perempuan dia dah tahu dia punya apa apa tu dia punya team yang dia lawan besok tu katakan sekian-sekian team dia boleh imagin kan penjaga gol tu siapa ya So dia imagine Dia glecek pertahanan Apa semua tu Lepas tu dia score terus Tanpa Apa Berjaya diselamatkan oleh Penjaga gol tu So basically Ini benda ni Termasuk dalam Psikologi Apa semua NLP Apa semua Tuan-tuan dan puan Basically lah Sebab tu kita nak promote Ya Sentiasa Apa tu Banyakkan ya, Kita menarik Perkara-perkara Positif ke dalam Badan kita Tuan-tuan dan puan Ini salah satu dia lah Iaitu membina Imaginasi yang Hebat saya nak tanya tuan-tuan dan perempuan, adakah para pendengar ya, yang mendengar anda punya uh, ucapan ke taklimat ke, dia orang mahu anda gagal ke dalam melaksanakan ucapan tu? Dia orang nak anda gagal ke tuan-tuan dan perempuan? mana? Tidak. Tidak kan? Dia orang semua nak anda berjaya kan melakukan ucapan tersebut ya Dia orang nak anda jadi MC yang berjaya eh ya? nak jadi apa Memberi ceramah yang yang berjaya pada hari itu kan ha, sebab tu kita kena eh ha, imejinkan perkara yang baik-baik saja tuan-tuan dan puan insyaallah perkara-perkara yang baik pun akan datang ha, kita kepada kita ha, okey ha itu yang penting ada apa-apa persoalan -apa tak lagi berkesan akan apa hebat ni okay. oh masa. boleh saya kongsi ha? sedikit tak boleh boleh silakan itu yang okay. kita nak dengar. Uh, okay. Siapa ni nama siapa? Tentang sekejap, sekejap. imajinasi hebat tu. Anita Primus di sini. Okey Anita. Okey sekejap Anita. Saya uh, nak mute kan. Saya okay. nak mute kan orang yang tak bercakap. Okey sekejap. <laughs> <laughs> Sebab nanti dia ada gangguan kan. Nanti tak dengar Anita nak cakap apa. Silakan Anita. Okey okay. so tentang imajinasi hebat ni. Apa yang saya pelajari lah. Yeah. Apa yang tuan katakan tadi itu. Untuk diri saya itu adalah di peringkat akhir. Sebelum saya melaksanakan tugasan saya sebagai MC, tetapi sebelum itu peringkat peringkat proses persediaan selain daripada persediaan-persediaan awal yang tuan telah sebutkan tadi, saya ya. juga akan membuat satu imajinasi besar yang negatif. Okay, hmm. kalau macam gini what should I do? Uh. Kalau perancangan saya A, jadinya C atau B, what should I do? Alright, hmm. jadi imajinasi yang jadi imajinasi besar yang negatif ini sebenarnya bukan untuk Um, menggagalkan diri saya, tetapi untuk memperkukuhkan lagi persediaan saya. Okey, berkemungkinan besar apa yang saya sediakan adalah A, B dan C sahaja. Tetapi yes. apabila saya mengimajinasikan sesuatu yang negatif, mungkin saya akan meneruskan persediaan saya itu kepada D, E, F, G. Jadi apabila hari berkenaan datang dan seandainya imajinasi-imajinasi negatif saya itu tadi menjadi kenyataan, mm -hmm. jadi saya telah bersedia. Tetapi selalunya sebelum saya naik ke pentas khususnya melaksanakan tugasan-tugasan yang besar, tugasan-tugasan yang jarang dilaksanakan, okay saya akan uh, say to myself saya akan berimajinasi ini. This is actually self motivation. You can do it Anita. Uh, lepas lain daripada baca selawat banyak kali, yeah. naik uh, senyum, alright. So itu adalah imajinasi imajinasi yang pada saya lah peringkat akhir sebab saya juga perlu bersedia perkara-perkara uh, yang mungkin lah kan yang negatifnya. Jadi uh, itulah tuan terima kasih. Yeah. Terima kasih Anita atas pengalaman perkongsian anda ya. Terima kasih banyak-banyak. Ah -banyak. uh, maksudnya perlu sediakan juga ya apa-apa benda yang ber, bakal berlaku ya maksud kena ada plan B, C dan D kalau ini tak jadi ini apa yang kita punya plan dia. kena kena orang cakap apa tu imagine kan juga tuan-tuan dan puan. supaya kita boleh nampak masalah yang bakal dihadapi tapi apa dia punya penyelesaian dia di situ. maksudnya di sini banyak eh ya, dia punya apa tu persediaan cabaran-cabaran apa semua ya sebelum kita boleh macam cakap melakukan sesuatu pengucapan awam tu dengan jayanya tuan-tuan dan puan-puan macam-macam ya macam-macam buat macam Anita cakap tadi dia kata dia punya self motivation dan apa semua tu kan ya ha, saya pun buat yang itu juga tuan-tuan dan puan-puan ha, kadang-kadang saya rasa nervous ya saya rasa nervous bila saya nak start class apa semua ya bila saya rasa nervous saya akan talk to myself saya akan bercakap dengan diri saya yang saya boleh lakukan. I am the best. Ah, ha, saya boleh buat ni. Saya boleh buat ni. Saya boleh buat. I am the best. I am the best. Saya cakap dengan diri saya secara perlahan-lahan tuan-tuan dan perempuan. Ha, kan? Okay. Itu antara tip-tip dia lah ya? Untuk kita bersedia dan juga boleh Melakukan sebarang ucapan tu tanpa Orang cakap, ha, tanpa rasa apa Akan ada gemuruh ke mengalabah ke Dan ha, sebagainya tuan-tuan dan perempuan ya? Okey Ada lagi ya? Sesiapa nak berkongsi, terima kasih Atas perkongsian anda semua, banyak yang kita Belajar hari ini tuan-tuan dan perempuan ya? Ah, okay. Right, kalau tak ada saya just go to the next slide. Yeah, saya go to the next slide. Okay, Ah, uh, ini tentang persediaan tadi. Ya, yeah. Sambungan lagi tentang persediaan, tuan-tuan dan perempuan. Okay, Ah, uh, penting Ya, yeah, untuk kita datang awal, tuan-tuan dan perempuan. Uh, datang awal tu penting. Ah, uh, kenapa kena datang awal penting? Sebab apa kena datang awal? Supaya berada dalam keadaan bersedialah tak rasa macam kelam kabut dan sebagainya hmm. dan lebih tenanglah lebih tenang kan betul ha kan ha, sebab tu kadang-kadang bila kita apa datang lambat kan kadang, -kadang mungkin uh, 15 minit sebelum kita kita datang eh lepas tu alamak mungkin uh, laptop tak tak apa tak compatible lah apa semua kan projektor pula tak bersedia lepas tu mungkin pegawai pegawai yang in charge IT IT man apa semua tu orang teknikal pula tak ada kan. sebab tu kalau boleh datang awal oh, tuan-tuan dan perempuan. Ya. at least berapa? Berapa minit sebelum? Setengah jam? Satu jam? Kalau saya setengah jam. Setengah jam. Eh, setengah jam. kalau saya Sengah satu jam, jam kebiasaannya. <laughs> kalau saya satu jam. Especially kalau kata buat apa buat face to face di luar tu kan. sebab kita tak tahu keadaan tempat tu macam mana. Ha, kalau kita dah tahu tak apa Kalau malam tu kita dah tahu tak apa eh? Biasanya kita bila sampai tu Masa tu lah kita nampak ha, Dekat mana audience duduk Apa semua ya ha, Keadaan pentas macam mana Mikrofon apa semua tu kan ha, Sebab tu kita kena datang awal So get the person in charge Siapa dia ha, Orang technical siapa ha, Orang urus setia siapa ha, Supaya benda-benda ha, ni Akan melancarkan kita punya ha, Apa tu ha, Kita punya ni Kita punya ni lah Apa Ceramah nantilah ha, Okay Alright apa lagi yang yang penting ni untuk datang awal ni. Saya nak tanya tuan-tuan, ada tak biasanya ya, uh, para peserta yang datang awal. Ada tak? Ada? Ada kan? Kadang-kadang, ha. Ya, kadang-kadang uh, kita start pukul 8 kan, ya. Uh, tapi macam pukul 7 tu kita dah sampai, tapi ada yang pukul 7 tu uh, dia sudah sampai ya. Ada uh, ramai juga kadang-kadang ya, ramai orang yang Suka Ya participant ni Dia suka datang Awal So bila Dia datang awal tu Sebagai seorang penceramah Apa yang anda perlu buat Dengan mereka ha, Jangan tegur mereka ke Ya Ataupun buat tak tahu je ke Duduk dekat belakang ya, Anda minum ke a, Busykan diri dengan Apa Peralatan anda ke Ataupun anda kena Tegur dia Kena salam dia ke Macam mana Saya nak tanya tuan-tuan Salam dulu dengan Dengan audien yang datang tu kan sepatutnya dapatlah buat penyelayan diri kita yang pertama first impression tu penting tu Encik Zaful Ah, uh, uh, kenapa? Uh, kita, kita bila kita berkenalan secara tidak langsung kita dapat membina hubungan lah dengan audien kan Okay Ah, uh. uh, okay. Itu yang penting dia tuan-tuan dan perempuan eh. Uh, bukan apa eh. Bila kita dah ada orang cakap uh, repo Ataupun kita dah menjalinkan perhubungan dengan Orang-orang eh, yang datang awal tu Ya eh, ah ha, nanti senanglah kita bercakap dekat pentas tu so, tuan-tuan dan puan-puan ha, apa yang kita cakap dia akan ngangguk-ngangguk aje -ngangguk tuan-tuan dan puan-puan nanti ha, kita pun dah kenal dia eh nanti dia akan apa macam lebih senyum dekat kita ya ha, lebih ceria apa semua and then dia pula nanti akan cakap kat kawan-kawan kita kan ah dia ni ah ni penceramah ni ten? ah puan ah, Azwani ni ya ah, ni puan Zaliha ni daripada Labuan ni ah, bagus ni kan ah ha, so dia orang dah bagi macam satu macam apa positif energy kepada orang-orang yang lain Ha, itu gunanya eh? ha, so bila kita bercakap, fokuskan tuan-tuan dan puan kepada orang-orang yang kita dah kenal ni. Dan kita boleh sebut nama dia, tuan-tuan dan puan. Kenapa kita perlu sebut nama audience bila kita bercakap? Ini kalau kalau MC mungkin tak boleh kot. Tapi kalau katakan bagi taklimat yang secara general tu, boleh sebut nama kan? Terser kan? kenapa perlu sebut nama orang-orang tu tuan-tuan dan puan? Sebab semua orang suka dia anggap penting kot. Betul. Ya, betul. Dia nak macam dihargai penting kan. Ha, ah, yeah. ha, so bila kita sebut nama dia, ha, bukan saja dia akan rasa penting dan juga kita akan orang cakap build up kita punya confident bila bercakap tu. Ha, ya, eh, dan juga apa audience lain nanti akan apa apa akan memberikan satu message ya, eh, macam dia kata, Oi, wah baguslah trainer ni, ya, puan Azian ni, dia tahulah siapa apa yang dalam tu ha, siapa apa yang staff yang datang ni dia boleh berinteraksi lah so akan ada wow factor dekat situ so audience akan nampak wow bagus lah trainer ni dia kenal apa ya? ha, macam macam dia kenal semua orang padahal Puan Azian ya, dia salam dia kenal 3-4 orang aja tadi kan ha, itulah gunanya ya. Ha, tak ya kenal semua pun tak apa tuan-tuan puan -tuan. ha, kenal lima orang empat orang pun dah cukup so kita gunakanlah orang ni ya untuk kita sebut nama dia kan ha, sebutlah eh nama orang tu mesti so dia akan suka so yang lain pun nanti akan rasa wow wah, wow, best betul lah penceramah ni kan dia boleh ada apa conversation apa semua tu kan ha, of course kalau dah kenal kalau you tanya soalan dia akan jawab kan ha, dia akan jawab dengan ha, dengan apa dengan dengan mesranya dengan mudahnya. Ha, kalau dengan tiba-tiba tak pernah kenal apa tiba-tiba tanya orang tu kan. Ya, kan macam eh siapa ni kan kau tiba-tiba nak tanya aku soalan kan. Ha kan? Ha, itu kena build up repo lah. Ha, perhubungan tu kena ada sebab tu penting tu tuan-tuan dan puan ya. kena datang awal ya. And then peralatan apa semua tu ya kena tahulah ya. Macam macam sekarang dah Dah macam-macam kan canggih kan peralatan tu, peralatan ni kan. So kena tahu macam mana nak gunakan. Kadang-kadang clicker tu, clicker. Apa? Tahu clicker tu apa? Clicker. Hmm. Eh, biasa cakap ada powerpoint kan? Clicker kan? Ha, mouse lah. Orang kata remote mouse kan? Pointer. Pointer. Pointer tu. Ha, pointer. Ha, so kena tahulah macam mana nak upnya, macam mana nak downkan slide, <laughs> macam mana nak bercikan ke, nak nak blankkan apa uh, slide dekat screen tu kena tahu tuan-tuan dan puan-puan. Uh, jangan buat macam ni tuan-tuan dan puan-puan eh. Katakan bila you naik pentas, you start bercakap eh. Uh, katakan uh, Cik Alif eh, dia cakap macam ni. Uh, sekejap minta maaf eh, saya nak mutekan siapa lah tu. Uh, sekejap minta maaf. Ah <laughs> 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 uh, tak apa ini cabaran. Ah uh, ini cabaran dia. Okey minta maaf. Okey siap. Okey, alright. Ah. Uh, okey, alright. Okey, tak apa. Uh, jangan macam ni tuan-tuan dan puan-puan eh. Yeah. bila naik pentas je, ya. Yeah. Uh, start start je. Ah. Uh, okey, macam mana? Uh, sistem okey tak? Okey. Uh, sound okey tak sound? Uh, test test pu pu <laughs> kan? Ah uh, uh, yang jaga music okey dah ready dah, ya. Yeah. Uh, jaga laptop ready, boleh. Eh, okay. uh, saya punya ni speaker ni boleh apa? Saya punya mic ni boleh guna eh? Boleh guna eh? jangan tuan-tuan dan -tuan, puan, puan jangan buat macam tu. Ya, bila naik pentas terus bercakap. Uh, jangan nak testing testing lah apalah testing tu sebelum tu. Eh, testing tu sebelum tu sebab tu kena datang awal. Eh, bila anda di pentas saja terus tak bercakap. Uh, janganlah nak test mic, test mic, ya, test mic. satu, dua, tiga, test mic. Pendengar datang nak dengar anda punya taklimat. Ya. Eh? Bukan nak dengar anda punya testing-testing tu semua testing testing tu semua buat sejam yang lepas lah. kan? Uh, right, itu penting tuan-tuan dan perempuan. ya. Uh, okay. so apa lagi dekat situ? Uh, ya, yeah, bilik dan susun atur, ya, yeah, bilik dan susun atur penting ya. Yeah? Hmm. Yeah, sama ada apa, theater style ke, ya, yeah? ataupun uh, apa tu? Ah uh, uh, grouping ya, yeah? secara grouping ke, secara berkumpulan ke, ya. Yeah? Uh, susun atur bilik dan juga Uh, apa tu, bilik dan sesuatu Meja-meja semua uh, Penting Ya yeah, Tuan-tuan dan perempuan Ya yeah. uh, okay. Kalau saya buat training Ya yeah, Tuan-tuan dan puan -puan, uh, Kalau saya buat training uh, Biasalah eh, Tak kisahlah Tutup macam hari ni Punya training yeah. Kalau uh, Face to face Secara fizikal Saya suka buat Secara berkumpulan Maksudnya Macam island uh, Tahu tak Island macam mana Dia ada meja tu Kita letak uh, Satu kumpulan tu Untuk katakan ada 5 meja So dia duduk Apa Berkumpulan lah Mengadap masing-masing lah Uh, so katakan ada ada berapa orang? Ada 20 orang. Uh, so saya akan buat 5-5. Maksud, so, maksudnya ada uh, 5 table dekat situ dengan uh, 5 kumpulan lah. so dia akan duduk secara berkumpulan supaya lebih interaksi di kalangan para peserta. sebab tu saya dah kena datang awal. Kalau saya datang apa saya datang lambat, tiba-tiba saya tengok dia punya susun atur tu lain ya, secara classroom ya, ada meja macam belajar-belajar apa meja kursi, meja kursi, meja kursi selang-selang kan. Ha, uh, tu saya tak suka tu tuan-tuan tu, perempuan. Ha, uh, so kena sesuaikan lah. Uh, macam mana bilik dan juga susun atur. Uh, ha, itu pun penting untuk dapatkan kita punya uh, confident. Ha, uh, eh? Okay. Okay. Wala -wala. itu penting. ya. Dan juga makanan dan minuman yang perlu dielakkan. Katakan anda pagi-pagi, pukul 8 pagi, kena buat satu ceramah yang yang agak lama. Mungkin dalam sejam anda kena berucap. Ya? Uh, apa makanan dan minuman yang anda perlu perlu elakkan lah. Ya, okay. kalau pernah dengar apa semua, pernah belajar ke? Apa dia? Sebab makanan dan minuman ni memainkan peranan penting ya, tuan-tuan dan puan-puan, ya. Makanan yang pedas dan berempah. Pedas berempah. Ya? Ha, sebab apa? Pedas berempah tu cuba elakkan ataupun makan sikitlah. Kalau ada nasi lemak sambal tu, ambillah sambal sikit saja kan pagi tu. Kenapa? Takut nanti kita sakit perut. Perut <laughs> kan. Ha, bau-bau bau. Ha, minum-minum bau mulah akan bau sakit perut kan ha baru 10 minit ber, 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 berucap dah dah rasa nak pergi toilet apa semua kan <laughs> so maksudnya makan yang yang sederhana lah ha kan ha, janganlah kalau ada apa nasi lemak kan ya, nasi biryani ke pagi, pagi tu ataupun masa masa lunch ke wah ya yang penceramah tu wah, makan dengan apa berselera je sekali kan tambah dua pinggan sebagai contoh ya ha, elakkan tuan-tuan dan puan ya? ha, kalau lepas ceramah tak apalah pulunlah habis habisnya tapi sebelum tu kita takut nanti kita akan rasa sesak nafas sebab makan terlalu banyak. Ha, lepas tu ada cili dekat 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 dekat, dekat gigi kan. Ya, lepas tu nanti paling takut tuan-tuan dan puan-puan kalau kita makan ya. Ha, lepas tu kita tak check kita punya apa gigi apa semua tu kan. Takut bila kita bercakap depan orang nasi tu tersembur keluar. Ha, tersembur keluar terkena pula dekat orang yang duduk depan tu kan tuan-tuan dan puan-puan ya Allah itu yang paling memalukanlah. So elakkan ya ah so makan secara bersederhana ya jangan lebih-lebih air pun sama juga ya sebab air ni dia memberikan peranan juga ya kalau boleh janganlah minum yang terlampau apa macam susu sangat kan sebab susu ni kalau apa dia dairy products kan ya. kalau you cakap lama takut nanti dia akan jadi macam apa macam dia akan develop satu macam kahak lah macam suara kita nanti akan jadi tak sedap akan jadi apa kasar ke apa ke kan macam nak terbatuk macam tu Ha, eh, yeah. so kalau boleh jangan banyak sangatlah minum susu apa pagi lah kan? macam teh tarik ke Nescafe, ke kan. Ha, so kalau minum boleh ambil yang cair-cair light-light je lah. Ya? Yeah? Ha, so be careful tentang makanan dan juga you punya uh, minuman. Ya? Yeah? Ais kan. Ha, ais kalau boleh Eh, yeah? kalau tak tahan sejuk eh, takut nanti bila kita bercakap nanti mula nak terbatuk apa semua kan. Ha, so the best ambil air ni je lah. Ya? Yeah? Ambil, ambil air apa mineral water ke air masak ke eh? Yeah? Ha, sebab kena jaga ha, kita punya Uh, suara apa semua tu tuan-tuan dan puan-puan ya. Ah uh, ini bau kan. Ya kadang-kadang kalau minum Nescafe terlampau banyak kan bau kan. Ah uh, lepas tu apa dalam dewan tu pula dalam bilik tu pula uh, apa kecil kan. Ah uh, so orang depan tu boleh dengar oh, bau apa bau Nescafe betul lah cik cik Azmi ni kan banyak dia minum Nescafe tadi tu. Ya. <laughs> uh, ya yeah? so berhati-hati kat situ merokok Ya eh? Yang merokok pun berhati-hati ya. Eh? Jangan sampai audience boleh terbau anda punya uh, rokok dekat situ. Ya. Yeah? ah so physical dan juga uh, mental ni macam mana physical dan juga uh, mental ni ah uh, okay, yang ini saya nak tonton dan puan-puan uh, discuss dalam anda punya grouping saya akan buat lebih kurang 4 lah uh, 4 lah 4 group eh ah uh, so discuss dengan team member saya bagi masa lebih kurang 5 minit untuk anda discuss ah uh, persediaan daripada segi physical eh, dan juga anda punya mental eh maksudnya ini sebelum membuat persembahan Ah, uh, so anda list down kan lah, anda discuss lah uh, apa yang anda perlu lakukan daripada segi fizikal. Fizikal ni lebih kepada apa? Fizikal ni apa Encik Muhammad Syukur? Fizikal? Uh, fizikal termasuk tu contoh pakaian. macam mana? Termasuk penampilan diri. Fizikal. yes, penampilan. Yes, yes. Ah, uh, uh, diri. Apa, apa tu? Uh, penampilan diri lah. Uh, yeah. Kalau boleh secara detail. Daripada atas kepala sampai bawah. Ah. je <laughs> sentuh rambut, hidung rambut, ke, misal hidung janggut. apa? janggut. contohlah, bulu hidung potong. Jangan nampak. Potong. nanti peserta nampak bulu hidung aja, bukan nampak muka you. kasut yeah, yeah. apa semua kalau perempuan contohnya apa heels. Ah ya Puan Zaleha jangan pakai tinggi-tinggi sangat first time. First time beli heel tinggi first time lah naik pentas. Takut nanti Puan Zaleha terpel, apa out nanti atas pentas Terplay Terpelentok. Ya terpelentok kan? itu daripada segi fizikal dan juga mental macam mana aa, nanti eh? mental tu daripada segi you punya persediaan minda lah. Eh? so saya akan uh, buat uh, apa ni uh, breakout room ya yeah? breakout room sekejap uh, saya akan bagikan anda kepada empat kumpulan ya yeah? empat kumpulan uh, so nanti namakanlah kumpulan anda kumpulan apa kumpulan uh, nama kumpulan ni kita akan gunakan daripada hari ni sampai uh, besok lepas tu lantik seorang ketua Uh, macam cik Muhammad syukur dia kita dia kita punya apa pengulu kan so tak boleh lah lantik dia sebagai sebagai apa uh, uh, ketua kumpulan lah cari orang lain. Uh, nanti uh, untuk setiap kumpulan tu uh, lantik seorang untuk uh, persembahkan apa yang dia dapat tadi tu masa dia apa brainstorm tadi tu eh. Uh, so yang itu pun uh, pengulu janganlah bagi sebab dia dah pengulu tak boleh. Ah <laughs> uh, bersuruh orang lain yang uh, present. So boleh eh. Saya akan buat uh, breakout room sekejap tuan-tuan dan puan-puan. Ada apa-apa nak tanya ke? Clear ya? Eh? Breakout room? Saya akan buat sekejap. Okay, secara automatiknya nanti saya akan masuk juga dekat grup-grup tu, saya akan tengok juga dia punya ni. Okay, so saya akan createkan kepada empat kumpulan ni aktiviti sebelum kita pergi lunch, ya. So, uh, assign automatically. <coughs> okay, so ada empat kumpulan, ya, tuan-tuan dan perempuan. Satu uh, kumpulan tu dalam enam orang ataupun tujuh saya ambil gambar dulu lah nanti senang apa-apa nanti senang ha, nanti ada dia apa dia lari kepada kumpulan lain ke apa kan memang terjadi macam tu ataupun dia terlupa nak masuk balik ke ha, ha, okay. so saya ambil dulu gambar sekejap eh kumpulan ni okey dan juga kumpulan kedua breakout room biasa kan biasa buat kan breakout room ha biasa okey alright So, get ready. This is your breakout room. Ya, saya bagi masa anda lebih kurang dalam uh, 5 uh, minit lebih kurang lah untuk discuss lah. Tapi saya akan masuk juga untuk check your punya ni, perkembangan. Ya, uh, silakan. Penali ada ke penali? Ada, ada. Ah, Penali boleh join tak group tu? Ah, uh, tiba-tiba ada ada masalah dengan connection. Masalah. Eh, sekejap. Ah, uh. Penali puasan ke tadi uh, grup mana? Tak puasan kot Ah, grup 2. Grup 2 lah. Grup 2. Grup 2 jadi. Ah. Penali pakai laptop ke atau macam mana pakai laptop, handphone? Laptop, laptop. Check out. so okay. dia akan dia akan keluarkan untuk accept kan. So Puan Lily accept saja. Ah, uh, uh, saya group. join. Lepas tu dia kata turn out punya connection. So dia okay. buat saya keluar daripada Zoom meeting ni. Then saya uh -huh. rejoin Zoom meeting. Okay. Okay. So, saya saya uh -huh. masukkan sekarang, sekarang Puan dekat group nombor dua ya. Ah, uh -huh. tadi room tu saya nampak. Ah, uh ah -huh. okay. correct okay. Cik Muhammad Hanif ada ke kat sini? Cik Muhammad Hanif? Dia ada saya ada. Ah, uh, Cik Muhammad Jadi... Hanif tadi. Ah, uh, mana? Tadi saya masuk room 4 Line tak okey Dia keluar balik Okey tak apa tak apa Ah, ah, kumpulan ni memang tak ramai. Okay, saya masukkan cik Anif dekat kumpulan empat. Eh? Manso, okay, Cik Mansur, okey Cik Mansur. Cik Mansur, Sharifa, uh, Noziha, okey ke? Uh, tak tak masuk grup ke? Kan? Uh, ada kena reject ke apa? <laughs> Noziha ada ke? Noziha, Cik Mansur, Sharifa, Sharifa Yaziz. Okey, boleh. Uh, yang ada hal eh ada meeting ke apa, okay, tak apa, tak ada masalah. Jenis terkeluar balik ke jenis? Betul-betul. Aduh, lain. Jenis kat mana? Putrajaya ke apa jenis? Putrajaya. Ah, okey, lain sekejap eh. Tadi boleh masuk eh? Tadi sekejap. Boleh masuk ke? Eh? Boleh masuk sekejap. Lepas tu betul. dia keluar balik. Tak. Ah, okey. Hmm. Okay. Saya lagi. Ah, <laughs> grup berapa tadi minta maaf cik Adik? Grup berapa tadi? Grup 4. 4 eh, okey. Saya masukkan balik. Oh, patut nampak semua perempuan tadi. Okey, silakan. Okay, okay. Pak Syarifah ada ke? Pak Syarifah, uh, Mansur. Mana masuk?

Saya telah terkeluar daripada bilik Macam mana boleh terkeluar Saya nak masuk balik Saya tertekan Encik yeah. tolong yeah. oh. Tak tolong, apa Tolong, uh, tolong masuk dah, ke sini balik boleh Tak apa saya dah ni Saya dah apa tu Dah close uh, Maksudnya dia orang akan kembali ke main screen semua uh, Tak payah nah, Dah balik ke panggilan jalan ni eh? Dah balik ke panggilan <laughs> jalan <laughs> Tertekan ke apa tadi tu Badian. Tertekan sengaja. I think your energy is too too high. Tuah dia sebab hari ni kena verifikasi PTPDN jadi gini kan Ah jangan pi. semua kan? Eh? Okey tak apa. Kau buat Aziana na semangat nak promote Mersing. Ha ah. Nak semangat. Wei <tuk> wei datang jom. Sampai tertekan. Jom, jom, ter tekan jom. keluar. Saya ah. tertekan keluar. tekan keluar. Tu. Confident tekan. Adoi. aduh, aduhlah. tak sempat. Ah hmm, tak apa ah. ingat eh. Ya? Uh, dah juno dah be. Ah selamat <laughs> kembali, selamat kembali masing-masing ke main screen. Ah, ah okey, right. So ah ada kata lajulah apa kan? Ah tak apa. <laughs> Kita gunakan apa resources yang ada ya. Eh. <laughs> Masa pendek pun tak apa kita gunakan ya eh, sebaik mungkin. Uh, saya rasa anda dah apa dah berbincang tadi ya eh, dengan rakan-rakan sekalian. Okey, uh, terus ya, eh, teruskan saja grup pertama. Silakan. Grup pertama, grup pertama nak okey sekejap. Saya apa nama Ali Ali saya check balik. ah grup pertama ahlinya Okey, ah, ada Cik Alif, kan? Uh, Labuan, BTPN Labuan siapa? Amida Maizura, Anoshasha Shasha, Noziha dengan Sharifah. Itu grup pertama kan? Okay, nama kumpulan dia apa? Wakil seorang. Uh, the Sixth Sense. The the Sixth Sense. The Sixth Sense eh? Okay. The... Itu uh, siapa nama? Uh, nama ketua kumpulan? nama ketua kumpulan, saya ada paksa Alif. Saya ada paksa Oh. Okay. Oh. okay. Okay. Bertabahlah. Bertabahlah, eh. uh, okay. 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 eh. Okay. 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 Cik Alif ketuanya. Okay. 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 lelaki di situ cik alif. Okay. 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 Go Okay. Go, six six uh. Okay. Ya, yeah, delay internet tu tuan, delay internet tu sorry. Ah, ha, yeah. delay internet. Alright, tepukan kepada Six Sen, tepukan kepada Six Sen. Okay, right. Ha, so teruskan ya. Yeah. Ha, anda punya ni ha, persembahan tentang apa tu? Ha, persediaan fizikal dan juga mental. Silakan secara ringkasnya. Eh, hey, uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, oh, siap ada slide lagi. Ha, oh, insya-Allah. Dah shot. Oh. kami daripada conference center daripada empat orang pegawai yang begitu hebat anda perlu kenal lepas ini dan saya uh -huh. sendiri selaku ketua sebagai wakil uh -huh. jurucakap hari ini <laughs> saya cuba untuk melantik seorang jurucakap tapi nampaknya ketua adalah jurucakap Saya cuba melantik <laughs> seorang jurutulis tapi ketua yang menulis tapi tidak mengapa sebab uh -huh. kami semua sebagai satu pasukan insyaallah jadi <laughs> okay. the session hari ini kita nak bercakap tentang lima perkara anda perlu tahu yang pertama tentang penampilan fizikal. Dari segi penampilan fizikal, kita perlu tahu tentang pemakaian sesuai dengan kod etika majlis. Kita perlu berpakaian seperti mana kita harapkan kita dipandang elok di mata-mata, di mata audiens. Yang keduanya, pemilihan warna yang sesuai. Tidak lebih tiga warna, jangan sampai lima warna. Kita, contoh kita ni Tuan Syah kita. Dia ada warna biru, dia ada warna merah, dia ada warna putih kulitnya. Dan yang ketiga, kita ada pemilihan corak sesuai. Uh, ini kita perlu sedia maklum. Macam uh, mana kita tahu waktu kita belajar sekolah rendah, kalau seorang yang ingin memilih corak yang besar, perlulah memastikan badannya sesuai dengan corak yang besar. Jika dia mahu kelihatan lebih besar, kalau badannya kecil, ambillah corak yang besar. Dan seterusnya. Seterusnya, sebagai seorang pengucap yang terkenal, kita perlu cukup rehat dan tidur sebelum majlis. Jika kita tidak cukup rehat dan cukup tidur, bimbang dia akan jadi macam cikgu suka tidur. Hari-hari cikgu tidur. Dan seterusnya kita perlu tahu apa itu uh, grooming ataupun tata rias yang bersuai dengan majlis kita. Jika ianya majlis rasmi seperti rambut seperti dreadlock ataupun rambut trojan tidak sesuai. Lima perkara yang berikutnya adalah persediaan mental. Kita perlu untuk memiliki imajinasi positif yang kuat. Okay. Jadi dalam hal ini, seperti mana kita bincangkan tadi, Puan Anita Primus ada memberitahukan, beliau juga ada berfikir tentang ke barang kalian yang negatif boleh berlaku. Saya kira ianya boleh boleh dibuat. Namun, di akhirnya kita perlu ada kembali imajinasi positif yang menunjukkan kita berjaya overcome ataupun mengatasi uh, imajinasi yang, yang negatif tadi untuk kita membentuk satu positif vibe untuk tampil sebagai seorang pengucap yang baik. Yang kedua, kita perlu buat latihan, buat uji lari supaya kita tahu jika selepas A akan berlaku B, jika selepas B akan berlaku C seperti kita biasa dia. Dan yang ketiga, kita perlu sokongan emosi dari orang terdekat ataupun diri sendiri. Dan yang keempat, kita perlu berfikiran positif sebelum, semasa dan selepas. Dan yang terakhir, kita perlu tonton video dari orang yang ternama ataupun ikon-ikon yang terkenal untuk memberi kita lebih keyakinan dan bersemangat wajar untuk meneruskan kita punya pengucapan awam. Sekian dari kami, The Sixth Sense. Terima kasih. Terima kasih Six Sense tepukan kepada kumpulan Six Okay. Okey, sangat bernas sekali dia punya apa tu? Perkongsian ya. penampilan fizikal apa semua tu ya memang benar ya. Corak yang sesuai ya. warna jangan terlebih warna ya. Ha, so kena ingat eh ya. tuan-tuan dan puan-puan ni nak melakukan nak melakukan pengucapan awam. bukan nak pergi dinner bukan nak pergi apa majlis kenduri kahwin ah <laughs> pakaian yang mengelak ngelik tu ah elakkanlah sangat eh <laughs> okey Okay, sesuaikan. kan okay. so sokongan so, sokongan daripada segi mental tadi kan so, sokongan daripada rakan-rakan pun penting so kalau ada rakan-rakan kita ya yang yang akan membuat suatu persembahan ke pengucapan awam kita beri sokongan ah cik Alif okey so, you boleh buat punya cik Alif you can do it you are the best cik Alif kita kita sokong dia ah macam tu eh Okey, so, terima kasih. Kumpulan pertama, kumpulan The Sixth Sense. Silakan kumpulan kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jatuh. Uh, nah. Kami kumpulan kedua. Kumpulan? magnificent. kumpulan? Uh, sebab kita ada tujuh orang. Magnificent Seven. Okey, ketuanya siapa? Uh, saya, Yohana uh, Abu Bakar. Yohana, okey, walk right. Okey, ready eh. Satu, dua, tiga. Boleh, boleh, boleh. Yakin boleh. Yakin boleh. boleh, boleh. boleh. <laughs> Okey, tepukan kepada Magnificent Seven, Boleh, boleh, boleh. Yakin boleh. Okey, silakan. Ah. Okey, kita ada dua tadi kami tak sempat nak buat uh, slide pun. Tak apa? Tadi tak ada apa pen, uh, penampilan fizikal. Uh, hmm? sama macam pendapat uh, kepelayan pertama tadi. Uh, warna tak perlu hmm. tak boleh terlalu ah uh, terang, tak boleh mencolok hmm. Orang kata bersesuaianlah dengan majlis yang kita nak uh, yang kita nak sampaikan uh, talk okay. tu. Uh -huh. Yang keduanya tidak boleh mencolok mata lah. Especially hmm. yang perempuan lah uh -huh. uh, Nanti orang tengok kita je Orang tak dengar pun uh -huh. apa yang kita cakap Nanti orang tengok kat part tu je Orang, orang uh -huh. tak, tak dengar pun apa yang kita nak cakap So lah lelaki ke perempuan Sama betul. je sebenarnya Betul uh -huh. Uh -huh. Kalau audience perempuan kan dia tengok uh, Lelaki pula kan lah, macam tu lah uh -huh. Macam lelaki Lelaki bayar uh -huh. make sure zip tu kena Kena betul-betul <laughs> uh, Kan <laughs> Kalau tak dia <clears throat> mengganggu. <laughs> okay apa, So pakaian of course kena kemas lah Um Uh, baju macam uh, kena bergosok orang kata jangan terdeduk-deduk uh, hmm. kan sebab hmm. first impression is very very important kan. Ya betul. Uh -huh. Kan kasut uh, kasut bertutup lah biasanya tak boleh lah nak pakai sandal ataupun hmm. slipper kan uh, nampak kaki kan nampak nah, ibu Islam, jari tu uh, kurang cantik lah orang kata. Yeah. Kemudian uh, aksesori biasanya orang uh, tidak boleh lebih daripada enam aksesori ter Terutama perempuan lah tak perlu lah pakai gelang sampai siku kan macam uh, -uh. jarum tu ah uh. uh -uh. Kalau cincin pun tak perlu lah sampai sepuluh-sepuluh jari ada cincin uh -uh. You know uh, very minimal minimal lah minimal eh uh, -uh. Ya yeah. professional lelaki, lah professional uh, hmm. Professional lah Lelaki rambut of course kena kemas lah uh, Mungkin kalau rambut panjang uh, ada, ada kot lelaki rambut panjang uh, Mungkin hmm. kena berikat ke macam mana Hmm. Uh, tak boleh lah gerbang-gerbang macam tu kan? Hmm. Ya yeah, betul. Okey, persediaan mental yang pertama uh, kita kena bersedia dengan apa yang kita nak sampaikan. Maksudnya ilmu tu kena penuh lah. Hmm. Biar kita nampak kita ni uh, better daripada kita punya audience. Hmm. Uh, jangan bila uh, macam orang ni sebut tak tahu, tak tahu lah susah lah kalau macam tu kan. Tak. Hmm. Ya. Yeah. Uh, nanti orang akan hilang respect lah pada kita sebagai yeah. sebagai sebagai Uh, pencerama uh -huh. Okey yang kedua um, Tidak boleh defensif Maksudnya kalau ditanya soalan yang uh, Mungkin provok Orang provok kan Provokasi hmm. Kita jangan defensif Kita tenang uh, Dan jawablah apa persoalan yang Yang diperkatakan hmm. Kemudian um, Kita kena pasti audience Yang macam tadi tu Kita kena anticipate apa juga Kemungkinan yang akan berlaku Yang akan ditanya Maksudnya kita kena get ready lah dengan semua tu. Hmm. Dan satu lagi bersedia untuk apa juga krisis yang berkemungkinan berlaku. Hmm. Contoh tiba-tiba blackout ke, tiba-tiba ada uh, fire drill ke macam mana. So kita kena bijak untuk menghandle keadaan waktu waktu, waktu, waktu krisis macam tu lah. Hmm. Hmm. Okay, saya rasa itu saja perkongsian daripada kami. Okay. Salah silap, minta maaf. Okay, terima kasih Mayuana and the group kepada kumpulan apa ni? Magnificent Seven tanya. Magnificent Seven. Okay, alright. so penampilan fizikal apa semua tu penting ya. body odor. Body odor pun penting. BO, BO. Tahu kan BO kan? Bau badan. mungkin kalau you all mungkin tinggal satu jabatan yang sama JPN Johor dah biasa apa duduk sama-sama rapat-rapat kan dah tak bau dah dah lali. Ha tapi bila apa keluar tu nanti kan jumpa orang asing kan takut. Uh, dia ada bau kan sebab manusia ni kadang-kadang ada body odor dia. So pakailah apa perfume yang bersesuaian lah. Uh, okay. Okay. Alright. Terima kasih. Next. Kumpulan seterusnya. Kumpulan ketiga. Credibility tu penting ya. Eh? Ha, uh, bila kita ada ilmu apa semua tu credibility tu bawa nampak oh dia ni bagus dan semua dia tahu apa semua kan. Credibility tu penting kena ada. Itu kena daripada praktis dan juga daripada kita punya pengalaman lah tuan-tuan dan puan-puan ya. You know? Yes, kumpulan seterusnya. Kumpulan tiga, kumpulan tiga. Mana kumpulan tiga? Ya, yeah, Rayu. Ya. Yeah. Ketua, ketua. Ketua siapa, Rayu? Lepang Mana ketua naik. kita? Dia kalau lelaki seorang ni memang jadi ketua lah jawabnya. Ketua Azmi, ketua Azmi. Kelopan Mike. Tajimi, Tajimi. Ha ah. Baik, ah. tak buka Tajimi. Nama kumpulan? Silakan nama kumpulan apa? Okay. Okey. Nama kumpulan kami ialah Itomo. Itomo maksudnya sahabat baik. Itomo bahasa Jepun eh? Ya, yeah, Itomo maksudnya a uh, sahabat baik. Itomo. Okey, ketuanya Cik Azmi. Uh, ah. Yeah, ya betul. Ya yeah, betul. Ya yeah, betul. <laughs> Okay, alright. Uh, war cry. Saya nak dengar war cry. Kawan-kawan lain nak dengar war cry anda. Okay, Itomo. satu, dua, tiga. Itomo. Itomo. Itomo, Itomo. okay, right Comel, comel. Comel je right. kan? Uh -huh. okay. Okay. okay, silakan. Siapa yang presenter dia? Itomo. Itomo. Okay, Siapa? Alhamdulillah. Ah. Uh kami sempat berbincang tadi tetapi tak sempat nak menyediakan powerpoint apa, apa, apa dan, tak apa uh, boleh bahan, je bahan-bahan yang kami sediakan ini adalah daripada pegawai-pegawai yang gigih dan kaya dengan energi alhamdulillah ha ah. <laughs> okey uh, dari, dari segi dari segi penampilan fizikal itu yang kami telah bincangkan adalah uh, berkait dengan penampilan khususnya dari segi pakaian Mungkin ada persamaan dengan kumpulan yang lain tetapi mungkin ada penambahan dari segi pakaian tadi mungkin dari segi kasut biasanya kita nakkan kasut yang kilat agaknya yang cantik nampak kemas kan mm -hmm. kasut yang tadi kita bincangkan juga kalau yang bertomet tu pun tidak terlalu tinggi dan kemudian dari segi pakaian juga dari segi fashionnya dari segi warnanya kita kena ada pemilihan yang sesuai dengan dengan majlis lah, ya dan uh, kemudian kita tambah juga dengan uh, dari segi pemilihan perfume perfume mm. yang digunakan itu mestilah sesuai dengan dengan suasana lah okey itu sedikit penambahan lah dari segi pakaian dan uh, pemilihan uh, perfume ataupun warna dan sebagainya itu dari segi fizikal dan dari segi mental, uh, kita lihat yang pertamanya ialah kena sentiasa bersikap positif, uh, sentiasa bersemangat, kita sentiasa dengan gelombang minda, visualization tadi yang telah kita bincangkan. Dan uh, kita kena cukup rehat uh, sebelum kita melaksanakan sesuatu... Uh, pengucapan awam ya eh, supaya semasa pengucapan awam kita akan cepat dapat kita perkasakan nah, itu yang yang kita telah bincangkan tadi terima kasih okey terima kasih Cik Azmi terbuka kepada Cik Azmi dan juga kumpulan Itomo eh Itomo okey right Itomo Itomo sahabat okay. baik sahabat baik ha, semua sahabat apa <laughs> sahabat baik ha, okey Uh, bukan apa kan benda-benda ni ya persediaan ni semua ni yeah. tuan-tuan dan perempuan ya? dengan pakaian yang selesa kasut yang selesa apa semua ni kan dengan baju yang selesa apa semua tu untuk build up our confidence sebenarnya uh, kan kadang-kadang yeah. kita ada merayu mungkin ada color dia sendiri uh, kalau dia pakai color tu dia tak jadi dah hari tu uh, dia punya cakap pun lintang pukang uh, mungkin surani surani pun sama juga dia ada apa baju kot dia kalau pakai baju kot warna kelabu mungkin dia kurang kurang menyelah hari tu uh, dia tak rasa best Ah so bila you nak buat pengucapan awam you kena pakai pakaian yang kena pada diri diri you lah maksudnya uh, kena best dan juga rasa uh, selesa comfortable ya. Yeah? Uh, selesa dengan diri kita lah. Tak perlu yang mahal-mahal janji selesa. Ya. Yeah? Okey, alright. Terima kasih kepada kumpulan uh, apa tu? Itomo. Ah uh, okey, next kumpulan terakhir. Kumpulan Assalamualaikum terempat. tuan dan rakan-rakan. Kami dari yeah. kumpulan 4. Ah, okey, ah. kena keluar tadi. Ah, kita ter kata terkeluar ter ter dengan sendiri itu. Ah, ah, okey, okay. jadi saya mewakili kawan-kawan lah eh, yang, membantu kawan-kawan kerana kawan-kawan tengah sibuk dengan uh, apa kata uh, verifikasi PKPPD jadi saya bantu kawan-kawan. Okey, ah, jadi what cry kami ialah okey kawan-kawan saya ada kat situ? Apa Puan ada, Razia, Puan Anita, ah, kalau ah. tak saya buat sendiri lah ya. Ah, okey, ah. what cry kami ialah cry, cry, cry. Okey lah. Kerai, kerai, kerai. Eh. Okay, buatlah sampai besok. okay. besok. Ah, uh. ah, uh, sampai besok. Kan ada aktiviti okay. kena buat work, apa work kerai tu. Nama okay, Jadi saya kong... Nama kumpulan. Apa dia? Uh, nama kumpulan. Ah. Uh. Nama kumpulan kami ialah nama apa ni? Empat darah duduk di tepi sungai. Ya panjangnya nama. ah, Pak Dara duduk di tepi sungai sebab kita orang empat-empat orang perempuan. Okey. ah. Ha. Pak Dara duduk di tepi sungai. Nanti kena nyanyilah eh. Lepas lepas ha. lepas lunch nanti kena nyanyi. Lagu. Ketua kumpulannya siapa? Ah, ketua kumpulan Rani Taprimus tapi saya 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 tu tukar, sampaikanlah. Okey, alright. Silakan. Okey. Okey, jadi uh, uh, tuan uh, uh, untuk kumpulan kami, kami telah uh, orang kata berbincang tadi dan telah mendapat satu kesimpulanlah. Uh, untuk uh, persediaan fizikal kita jika kita nak um, berhadapan dengan orang eh, Sebagai uh, penyampai pengucapan awam ataupun kita jadi pengacara majlis Ada uh, satu perkara yang perlu kita ambil tahu ialah TOPS eh, TOPS itu ialah T-O-P-P-S Jadi ambillah perkara ini sebagai persediaan fizikal kita okay, Di mana T itu merupakan TIME O itu merupakan OCCASION P itu adalah place atau tempat, P itu adalah people dan juga S itu adalah situation. Jadi hmm. penting kita mengetahui sifir ini untuk kita sesuaikan penampilan fizikal kita yang telah disebutkan oleh rakan-rakan kumpulan satu sehingga tiga tadi ah dengan as uh, situasi top sini. Jadi saya boleh tambah sedikit contohnya eh majlis kita tu at uh, time. Okey, adakah di waktu siang ataupun di waktu malam? Di waktu pagi ataupun di waktu petang? Eh perlu kita sesuaikan dengan pakaian kita. Pakaian malam tidak sama dengan pakaian siang. Pakaian pagi tidak sama dengan pakaian petang. Ah ha, begitu. Okey, kemudian occasion. Occasionnya di mana? tepi pantai dalam dewan, uh, yang panas dalam dewan yang ada aircon ataupun di ah uh, di taman a jadi kita perlu sesuaikan penampilan kita dengan tempat-tempat ini. Seterusnya itu a a place, eh? place. okay, untuk occasion tu suasananya apa? Kenduri kendara ataupun suasananya majlisnya rasmi ataupun separa rasmi ataupun ia adalah santai-santai a -santai, perlu kita ambil tahu supaya kita sesuaikan penampilan kita. Seterusnya people, siapakah yang dijemput di dalam majlis untuk kita bercakap itu? Adakah orangnya ah, ada VIP ataupun a pegawai-pegawai yang setara ataupun ada AKP mungkin ataupun ada kanak-kanak dan sebagainya. Dan kemudian situasi. situasi keadaan ketika itu eh bagaimana keadaan ah kata situasi majlis itu. Adakah dia formal ataupun tak formal macam tadi juga. Okey, untuk warna kita untuk minta maaf tuan ya, untuk pakaian okey kita kena tahu daripada atas ke atas ke bawah ketutullah. Okey, saya tambah sikit yang rakan-rakan tadi dah sebutkan dia ya, tentang pakaian banyak Okay, untuk warna, kita boleh pilih sama ada kita nak warna friendly ataupun warna professional. Okay, ini penting untuk kita tentukan aa, bagaimana kita nak berpenampilan. Warna friendly itu lebih sesuai dalam acara yang santai-santai. Contoh warna friendly ialah warna-warna fashion. Selain daripada warna-warna professional iaitu warna putih, hitam, kelabu, coklat dan juga kelabu. Ah, ha, Ini warna professional. Okey, jadi kalau kita uh, cuba nak tampil profesional, contohnya untuk kerja, kita pakailah lima warna ini. Kalau selain daripada itu, kita cuba nak uh, menyesuaikan diri dengan suasana yang santai ataupun kita nak bersifat lebih peramah dalam penyampaian kita, gunalah warna-warna friendly atau one wonder, wonder fashion itu. Okey, seterusnya kita pergi pula kepada uh, persediaan mental. Persediaan mental itu saya setuju dengan rakan yang telah membentang tadi iaitu imajinasi seperti mana yang tuan kongsikan tadi. Uh, kami dapat ilmu baru iaitu perlu ber berimajinasi. Okey, yang kedua warming up. Warming up tu sangat penting dan perlu. Warming up ni maknanya kita buat stretching sikit. Sebelum kita naik ke pentas tu, stretch sikit. Eh, supaya kita berasa lebih relax. Dan kemudian penapasan. Eh, ambillah orang kata penapasan, cara uh, teknik penapasan yang betul eh, supaya kita akan dapat bertenang di atas pentas dan kita tidak gugup. Okey? Dan seterusnya, kosongkan fikiran kita. Maknanya kosongkan uh, fikiran kita dari perkara-perkara uh, yang uh, tidak ada di dalam acara itu. Eh. Yang di luar daripada dewan kita, kita kosongkan fikiran. Kita fokuskan kepada majlis itu sahaja. Dan seterusnya, uh, kita uh, Perlu membawa diri kita dengan profesional dalam komunikasi lisan dan juga bukan lisan. Macam ada rakan yang sebutkan tadi tu. Macam mana kita bawa kita punya diri uh, dan we bawa diri kita. Dan yang uh, terakhir sekali, yang paling penting sekali, kita sebagai uh, uh, seorang uh, orang Islam, kita perlulah berdoa supaya dilancarkan pertuturan, dilancarkan majlis dan juga uh, diberikan kemudahan kita dalam kita mengendalikan majlis atau menyampaikan ilmu kepada rakan-rakan lain. Sekian saja tuan. Terima kasih ya Puan Aziz ada juga kumpulannya iaitu kumpulan empat dara duduk tepi sungai. Okey. Okey, terima kasih atas pengkhusian anda yang memang betul ya. ada belajar apa tu akronim baru tadi kan TOPS T O P S kan. Ha, minta Azan tuliskan sikit dekat chat tu T O P S tu dan forward. Ha, saya tulis nanti saya tulis belajar Ya. Ha, betul yang tuan-tuan dan puan-puan warm up tu kena ada eh. so macam pernafasan semua tu that's why Ha kalau nak bercakap pun kita pun kena lah fit juga doktor Muhammad. Ah tak, ha, tak boleh lah tak fit kan. Ha, takut bila ha? kita apa tu bercakap nanti takut ter mengah-mengah kan. Mengah oh nanti ah ha, nampak lah kan macam kita tak berdiri tak fit canga, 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 tak, canga, tak, canga. tak tak, tak, tak profesional lah kita kan. Okey, alright. Ha, so apa lagi uh, ya yeah. pernafasan ya. Yeah. Uh, pernafasan tu penting. Ya, takutlah nanti ya eh, kita apa kita bila bercakap tu kadang-kadang ada habit tau bila kita bercakap tu dengar kita punya naf nafas yang macam agak dalam tu especially lelaki ha, kalau boleh elakkan eh sebab ianya akan memberikan ketidaksenangan kepada kaum wanita nanti cakap-cakap ha, sikit macam dengar kan dia punya apa tu <laughs> dia punya nafas yang ada echo tu ah oh, ah oh. Oh, ha, <laughs> kan. so kita tak nak yang itu. yeah. so kalau ada yang tu elakkan tentulah mampan, ya. Okay. So terima kasih, yeah. So ada apa-apa nak tambah tak? Tak ada. Okey. So kalau tak ada, terima kasih atas anda punya participation setakat ni. so kita akan pergi untuk lunch ya dan juga solat Zuhur kita kembali pukul berapa? Ah pengetu. Ah pula, penghulu. Ah 2.10. Betul. 2.10. 2.10. 2.10. Okay. Ya. Yeah? Okay. Okay. Kembali semula pukul 2.10. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menyambut selera. Dan selamat berehat. Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Semua dah ada tuan? Ketua pengulu? Semua dah ada anak-anak buah? Oh, ada berapa orang lagi? Ah. <laughs> tadi gancak dengar nampaknya. Aduh. Gancak tengok dengan apa lagu India ni. Lagu India. Ah, Hindustan kan. Hmm. Sedap dengar. kadang-kadang eh, kena dengar dengan suara Cik Ya. <laughs> <Yeah. laughs> okay, right. Telefon. Telefon. Yeah, yeah. Telefon. Siapa, siapa tu? Saya Razia Razia. Ya, yeah, apa ada? Nak tanya, nak tanya. Hmm. Uh, saya kan, walaupun uh, walaupun pengalaman pengacara tu ada lah kan, hmm. tetapi uh, saya melihat kelemahan saya ialah Uh, saya tak ada pergerakan tangan tu, saya tak pandai. <laughs> yeah, kena kena banyak praktis. Uh, sebab uh. macam ni kak, sebab saya jenisnya kalau tengok orang yang bercakap dan tangannya tangannya bergerak, saya jadi penat. Uh, <laughs> uh, jadi jadi sebab itu saya saya lah untuk saya kan. Hmm. Saya fikir kalau saya dalam keadaan uh, tidak menggerakkan tangan, mm -hmm. uh, menunjukkan bahawa saya tenang dan mm -hmm. Saya mengharapkan orang yang, yang di depan saya pun tenang. Okey okey right uh, uh. Lah, saya, Ha ha. Tengok, tengok, tengok keadaan lah puan. Tengok tengok keadaanlah puan. Eh uh, macam katakan puan pakai rostrum tu uh, uh. agak terbatas kan pergerakan hmm. tangan tu. Uh, hmm. actually apa kita tak payahlah maksudnya terikut-ikut hmm. dengan orang lain. Katakan hmm. ada orang tu uh, mungkin pergerakan tangan dia terlampau banyak ke apa ke kita pun hmm. nak tiru dia kalau boleh kan. Ah uh. <laughs> Ah so ah uh, kita tak payah nak tiru orang lain tau pun. Kita buat cara kita. Uh -huh. uh, tapi ada sikit lah ada sikit uh -huh. pegangan tangan, tangan tangan tu. Hmm. Uh, macam ada orang dia boleh macam Dr Azizan tadi kan, dia siap uh, apa tiap-tiap perkataan dia tu apa dia boleh buat uh, yeah. apa yeah. pegangan tangan hmm. yang tertentu kan uh -huh. khusus uh -huh. untuk perkataan dia. Ah uh, so kalau kita agak janggal, macam kita tidak mahir dengan yang semacam itu, kita hanya angkat sikit sajalah, angkat sikit saja eh tangan kanan uh -huh. Ah ha, betul. Ha, eh, lepas beberapa ketiga mungkin angkat tangan kiri, angkat sikit macam tu je lah. Ah ha. tak payah nak macam nak ha. nak betul-betul kan macam nak ikut orang. So, ha. bukan, dia bukan ikut orang eh Cik Saiful. Ha. Dia memang ha. memang agaknya sendiri kot. Sendiri ha. sebab itu saya suka kalau ada res, ada Rasul di, depan saya. Ha. Jadi ha. saya dapat macam dapat tutup lah. Kalau itu satu kelemahan maknanya saya dapat tutup lah kelemahan ha. Ah uh ah -uh, ah uh ah -uh, okey betul betul. Okay, memang kena play memang kena play smart juga kan? Ha ah. Ah kalau boleh memang kita nak nak elak kan kita punya apa uh -huh. tu kelemahan tu jangan orang nampak. Ha ah uh -huh, betul. Uh, ya sebab itu memang salah satu cara dia lah pakai rostrum. ah. Uh -huh. <laughs> uh, okay. Boleh. Kalau uh -uh, kalau macam uh, ada juga rupanya ya rupanya ada bila kita perhatikan punya dia <laughs> Kalau uh, dalam keadaan free lah majlis tak ada rostrum uh -uh. kan kita kan kita berjalan kan biasanya a hmm. uh, berjalan tu pun mungkin uh, salah satu caralah kot Boleh tapi, boleh tapi tapi uh -huh. saya akan lah. Kan, macam macam saya sendiri macam nak pastikan supaya tangan saya tak bergerak <laughs> Cuma dia agak janggal lah dia agak uh, janggal. agak janggal di mata orang kalau hmm. apa kena bergerak di rostrum apa di pentas yang ada rostrum betul katakan uh -huh. puan Razia tak ada Pergerakan tangan langsung kan so macam uh -huh. agak janggal uh -huh. macam janggal ah ha, kalau sekejap uh -huh. cakap just macam nak pembuka apa introduce orang tu tak apa kan dia macam apa ni macam katakan kena lama kan mungkin kena 5 uh -huh. minit 10 minit kan kan uh -huh. so at least uh, buat sikitlah lah uh, and then uh, apa tu boleh uh, dapatkan feedback ya ah uh, buat depan kawan-kawan buat depan anak-anak lepas tu record kan uh, <laughs> lepas tu uh, sesuaikan dengan apa Uh, Puan punya Apa uh, pergerakan, pergerakan mana Yang uh, Yang Puan uh -huh. suai lah uh, Biasanya kalau Kalau macam Tak ada idea Just tangan tu kita Kita lepaskan ya? Kita lepas uh -huh. Lepas tu Sekejap-sekejap uh, tu Kita buat macam ni lah Macam kita Apa kita uh, uh, Macam tu kan Sebagai contoh uh -huh. kan uh, Kita uh -huh. buat tapi jangan lama lah Kita uh -huh. buat sekejap Ah betul kita berhenti kan? Lepas tu kita lepas. Okay. Ah betul okey mungkin kita apa pegang balik sekejap. Ah so at least nampak ada tau macam nampak sikit okay. kan? Uh -uh. Ah tak payahlah <laughs> macam kalau macam Dr. Aziza tu macam begini, begini begini banyak sangat eh <laughs> Itu itu yang saya penat sebab macam ni sebab suami saya jenis jenis macam tu tuan. Ah, dia jenis okay. uh, cakapnya macam sikit tapi tangan tu gerak banyak <laughs> tu, tangan dia. Janganlah gerakkan tangan dia banyak sangat ai penat. <laughs> Betul betul. Ha uh -huh. The best is you you be yourself. Ha uh, dalam uh, ucapan awam ni you be yourself. Ha uh -huh. uh, uh, kan? be yourself, jangan bersedana apa semua tu. Ha. Uh. Uh -huh. Sikit-sikit dok okay elah katakan uh, contoh macam jadi MC kan? Katakan uh -huh. nak memperkenalkan a uh, penceramah seterusnya kan? Ha uh -huh. just cakap je lah Okey, sekarang apa? Uh, majlis ingin mempersilakan tuan pengarah uh, Encik Muhammad Syukur Muhammad. Uh, tangan kita uh, tunjuk uh -huh. macam uh, okay. tu. Dah, Cukup lah sama kita cakap tu Dipersilakan Tuan Muhammad Syukur Muhammad Pengarah daripada Kelantan Okey macam tu oh, Tangan okay. kita tunjuk Ke arah dia lah Maksudnya <laughs> Nanti dia keluar tu uh, uh. Bertepatan lah Dengan Apa Arah tuju tangan kita tu uh, Okey okay, Janganlah okay. kita tunjuk kanan Dia keluar belah kiri <laughs> <laughs> Okey macam tu Okey insyaAllah insya Kita uh, cubalah uh, Tapi uh, dah nak cik. Dah nak okay. berakhir lah kot Saya <laughs> Bagi keluar adik-adik lah Ha uh, uh. okay okeylah tu apa anak dah ni kan dah ikut kan uh, ha insyaallah ha uh. uh, uh. <laughs> tapi, <laughs> tapi dia dia jenis ada pergerakan tangan hmm ha uh, dia jenis macam tu ha uh, macam tu lah. betul betul sebab benda ni dia ikut karakter uh, macam kita kalau kalau uh. apa in terms of personality kan kan ada mm. empat personality apa manusia yang berbeza tu kan. Mm -hmm. uh, kalau jenis yang tangan keluar tu dia personality yang very apa cakap <laughs> yang influential punya type tu lah. Uh, uh. Sebab uh, saya hantar dia kursus dengan apa tu Amin Idris. Ah hmm. uh, so mungkin uh -uh. dia belajar kan, dia belajar. Yeah. Dia dah uh -uh. ada bakat kemudian dia belajar macam saya tak belajar. Sendiri-sendiri uh -uh. yang uh -uh. macam tu. Aduh. <laughs> <laughs> Tapi seronok kalau boleh belajar apa semua ni kan, belajar daripada hmm. the expert apa tu seronok. Ha -ha. Macam saya basically uh, saya dengan public bank dulu. Ha uh, so Raymond Go tu is actually my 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 mentor. Uh, my mentor juga. Oh. Taklah macam secara official. Sebab ha -ha. saya dengan public public mutual dulu kita hmm. orang selalu join dinner tau dengan public bank group. Ah, ah, ah. saya dekat dekat 7 tahun juga dengan dengan public mutual. So tujuh hmm. tahun tu Satu tahun tu Ada lebih kurang Dua tiga kali dinner So ah. every time Raymond Goh lah Yang akan jadi MC dia Oh okay ah. So saya macam uh, oi, Best lah suara Raymond Goh ah. Ni pun semua kan ah. So bila apa Bila saya jadi MC ke yeah? ah. So macam Saya agak Terikut sikit Dia ada, punya style tu ah, lah Ada terikut lah ah, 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 Suara saya, ah, saya tak ada mentor hmm, Jadi ikut-ikut hmm. Suka saya <laughs> Ikut cara saya <laughs> apa, janji secara tu tidak salah and then tidak uh -huh. apa orang cakap apa, merungsingkan pendengar apa uh -huh, semua, betul, tak betul. apa ikut-ikut uh -huh, uh -huh, ikut style kita, uh, sebab kadang-kadang <laughs> ya. kalau apa, salah satu kesilapan, apa ni pengucapan awam ni, ya mereka ni terlalu, orang cakap, Di nak Di nak dia nak ikut, dia nak ikut macam apa Petri Yahya, sebagai contoh dia nak ikut macam Wan Zaliha punya style kan, dia, <laughs> dia nak ikut sangat so jadinya uh -huh. nanti orang akan tahu tau, eh dia ni nak tiru Fitri Haya lah Kan hmm. ha, Dia ni nak tiru Style ustaz Ustaz Azhar Hidros lah Asyik buat lawak Aje kerja dia Macam <laughs> ha, tu Kita takut yang macam tu Nanti Orang, uh -huh, orang akan apa Brandkan kita Macam uh -huh. ha, Ni apa Ikut lah kan Ikut sangat orang yeah. itu, kan? uh, So betul. be yourself Lama-lama ha, nanti Kita akan Adalah kita punya Image ha, lah Orang kenal lah uh -huh. Kalau macam Puan Razia ha, Cara dia macam ni Cara dia jenis yang Yang lembut Apa semua tu ha. Ha, mungkin kalau pergerakan tangan tu kurang, ya. Ha, tapi Puan Raja gunakan kekuatan yang lain Ya yeah, betul. Saya, ha. saya ada kekuatan yang lain tu yang saya. Ha. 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 kan? Okay. Uh, uh, sebab hari ni baru dengar macam uh, benda tu sangat penting kan. Bila mm -hmm. tengok yang tadi bahasa tubuh tadi tu, kan, bahasa tubuh mm -hmm. termasuk dalam tu. Saya kata, mm -hmm. alamak, yang ini yang aku kurang. Ya ha. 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 lah. Nampak lah benda ha. Ha. tu kan. Ha. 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 So, kita Untunglah try saya untuk... saya belajar hari ini. Ya lah, Allah semua dapat lah aa ha -ha. benda yang kita pandai tu yang kita awas, apa dinamakan sebagai kita punya strength tu kan kita tunjukkanlah lah ha, hmm. supaya dia dapat orang kata menampan nama menutup lapan. sedikit ha menutup sedikit macam di rostrum betul sikit-sikit tak apa lah sikit-sikit tak apa betul tu ha -ha. sebab tu kadang-kadang rostrum pro. ni penyelamat tau rostrum dia bukannya ni. pro sebenarnya tapi oleh sebab masa tu tak ada orang lain ha, jadi macam kena paksa rela lah jadi lama-lama belajar belajar. <laughs> okay, okay, okey, tak apa. Okay. Alright, kita it's sambung. Ah, uh -huh. uh, cik uh, Tok Mulu kita uh, mana Tok Mulu? Cik Muhammad Syukur Muhammad. <laughs> Boleh munculkan diri ke? Ada, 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 urusan ke? Ada meeting ke? Sekejap. Uh, ada urusan eh? Uh, okay, sebab. Ha uh. Bukan apa. Uh, saya nak create satu WhatsApp group ya untuk hari ini dan besok ya uh, di mana uh, ada satu tugasan lah diminta untuk anda semua uploadkan uh, video anda di dalam WhatsApp group tu nanti. Uh, dia bukan apa bukan pengucapan awam lah dia adalah nanti saya cerita lah nanti. Uh, so nanti nak minta Cik Muhammad Syukur nanti in charge on that uh, supaya boleh apa tu uh, createkan uh, WhatsApp group tu untuk semua sekali so tuan-tuan dan puan-puan boleh uploadkanlah lah anda punya video masukkan dalam WhatsApp group tu. ini berkaitan dengan dengan pengucapan awam lah. ada salah satu topik dalam pengucapan awam tu. Ya, yeah? Get ready on that lah. Nanti apa saya nak minta kerjasama Cik Muhammad Syukur nanti untuk ni untuk createkan satu WhatsApp group. Ya, yeah? So besok nanti kita boleh tengok lah dia punya hasilnya. sebelum tamat, kursus tu kita boleh tengok hasil dia okay, right? Sebab kita nak praktis. Kalau boleh bila kita belajar ni, kita nak kena praktis. Baru kita tahu apa kelemahan kita, apa, apa, apa kita punya kelebihan apa semua kan. Dari situ baru kita belajar. so kalau kita just macam dengar saja nanti macam apa agak sukar juga untuk kita implement kan benda-benda ni. so kena ada, at least ada macam apa kita buat practical video, ha, lepas tu kita boleh, boleh tengok lah. apa yang berlaku sebenarnya kan di situ. okay, right. Semua dah ready eh? Dah ada semua? Uh, nampak muka 5 orang aja ni nampak muka Rayu Suriani Faraziah uh, siapa ni uh, Azu Azwani okey yang lain lain dah ada okey dah masuk dah okey alright uh, Azian okey uh, dah ada ya yeah. yang lain mana yang lain yang hero-hero mana yang hero-hero aduh -hero? ya Allah yang di BPD sebenarnya uh, uh. ada audit ada Ha itu yang. Oh sekali ke? Satu Malaysia ke PBD? Satu Johor. Satu yang Johor. Johor. Yang yang negeri lain saya tak tahu. Haah. Yang Johor tempat ah. Johor hari ni. <laughs> Jadi kelangkam ah. sikit. Sana sa, sejak sana sejak sini. <laughs> <laughs> okey okey tak apa tak apa itu tak apa itu. Okey, sebelum kita start kita nak main satu permainan sekejap. Nama permainan tu uh, Two truths and One Lie. Ya, yeah? Two Truths and One Lie. Maksudnya satu uh, dua sorry, dua betul, satu salah lah kan? Satu tu tipu. Ha, so apa yang saya nak, ya, kita akan uh, start saya dulu. Lepas tu saya akan pass kepada siapa yang ada kat sini. So dia kena cakap ya, tiga perkara tentang diri dia. Katakanlah Cik Alif. Ya, uh, Cik Alif kena sharekan dekat uh, screen ni, ya, dekat grup ni. Ya, uh, tiga perkara tentang Cik Alif. Tapi uh, tiga perkara tu dua betul. Satu tu salah. Saja je lah nak suruh kawan-kawan yang lain-lain dekat sini teka lah yang mana yang salah lah. Uh, boleh suruh ni? Boleh? Boleh eh? Ah, uh, Mazura, Mazura boleh eh? Mazura, Amida semua yeah. boleh eh? Boleh eh? Okey. So teka jelah yang mana satu salah. Ah, uh, contoh saya mula dululah. Lepas tu nanti saya pas. <laughs> saya pas. Okey. Ah, uh, tuan-tuan dan puan-puan, ya, ah, uh, tema dia terpulang ya yeah? tentang semua benda pun tak kisah, hobi ke, ah, uh, tentang makanan ke, tentang tentang apa keluarga ke apa yang ada ke actually is is very broad punya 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 topik lah ya yeah? ataupun kepada anda gunakan kreativiti ya yeah? so tuan-tuan dan puan saya mula dulu maksudnya tuan-tuan dan puan kena teka mana satu perkara yang tidak betul tentang apa yang saya akan cakapkan uh, tiga benda ni ya yeah? okey yang pertama saya suka main basikal yang kedua saya suka bermain bola sepak dan yang ketiga uh, saya suka berenang yang mana satu yang tidak betul? Yang mana satu yang tidak betul tuan-tuan dan puan-puan? Berenang. Berenang tak berenang. Berenang. Macam semua je. Macam semua. Macam semua. Macam semua. Bola sepak. Okey, sekejap, sekejap siapa nak tengah tu sekejap. Eh, kita lupa nak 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 apa nak mute kan. Okey, sekejap. Ah, okey. Ya, apa tu? Sekejap, sekejap. Ha, mute, mute please, mute, mute. Hm, okay, dah senyap dah. <laughs> ada, tak ada apa-apa. Memang lawak, memang kelakar. Bayangkanlah eh, cikgu-cikgu tu kan buat PDPR semua tu dengan anak-anak murid yang apa tak mute apa semua tu kan. <laughs> Bayangkanlah mereka tu. Ha, tapi kenapa tadi semua macam kata saya tak saya tak apa, apa saya kata saya suka berenang yang berenang tu salah. Kenapa? Ada muka tak suka berenang ke? <laughs> Kejik-kejik <Kujut -kujut> mata. <laughs> ya? Tuan kelip-kelip mata. Kenapa? Kalau kelip mata kenapa? Kelip macam ni. Oh, macam ni. Okay. Kelip lah. Saya right. cakap. Okay, tu daripada segi, daripada segi psikologi lah. Pandai betul ya. Belajar psikologi ni. Memang dapat tangkap. Betul lah. lah. Saya cakap. Siapa yang cakap tadi. Memang saya tak suka benang. Tahu lah sikit-sikit kan. Benang kat swimming pool tu boleh lah. Tapi kalau boleh saya tak nak lah. Ya? Uh, main bola tu betul. Ya? Main basikal tu betul. Tuan-tuan dan perempuan. Alright. Okay. Tahniah lah. So saya paskan kepada Ah, Maizura, dipersilakan Maizura untuk ceritakan tentang diri anda. Uh, two two truth and one lie. So ceritakan tu so kita akan teka yang mana satu. Silakan Maizura. Okey, uh, saya suka melancung. Saya suka berjoging dan saya suka mendengar muzik. Cuba teka yang mana satu salah. Jogging salah. <coughs> tak suka dengar muzik. Lagi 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 melancung tak suka melancung melancung tu macam macam apa macam betul lah kan macam <laughs> aku tak suka melancung kot <laughs> okey ada lagi nak tak tak suka dengan muzik ha so, mana yang saya betul saya suka jawabannya? dengan muzik tu tipu ha -ha. Okay. <laughs> Jawapannya saya suka berjoging salah. Okey, oh. alright. Okey, tak suka lah maksudnya kan. Ah. <tuk> <laughs> okay, alright. Terima kasih. Siapa yang betul tadi? Suriani. Lagi siapa? Suriani. <laughs> okay, alright. So, pass uh, Maizura kepada salah seorang. Untuk pada dia. Puan Azian. Apa ah, Puan Azian. Silakan Puan Azian. Okay, saya suka makan. Hmm. Saya suka melancong. <laughs> saya suka tidur. Tidur salah. Saya rasa tidur tu yang tak betul Tidur salah. Tidur salah. Tidur salah. Betul ke? Tidur tu lah favourite. Tidur, <itulah> <laughs> tidur Aduh ya Allah, tidur lah favorite kan? Ha. Aduh. Siapa betul tadi? Angkat tangan. Siapa betul? <laughs> Tadi yang oh, betul. Apa apa tu, jawapannya. Apa uh, jawapannya? Suka makan. Tak suka makan. Suka makan. Jawapannya uh, tak suka makan. Saya, tak uh, suka uh, makan. Okey, okey. Dia cakap tadi dia suka makan kan. Ha, uh, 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 lepas tu suka melancong lepas tu suka tidur yeah. kan. Ha, uh, mm. kan? Ha, uh, so jawapannya apa tu? Makanlah. Betul ni tak suka makan ni. Yeah. Eh? <laughs> <laughs> okey, silakan Puan Azian. Eh? Uh, uh, pas kepada sesiapa pula yang nak ni. Next round. Bosudani ada pelajaran ni. Bosudani ada ke? Ya, bosudani. Ah. Ha. Okay. Hmm. Saya, saya dulu ialah eh, saya, saya dulu ialah Nazir. Uh, saya uh, dulu pernah ikut Dewi Romaja dan yang ketiga saya dulu pernah ikut hmm. Maharaja Lawak Mega. <laughs> Mana yang salah? Mana salah? Ikut Nazir salah? Maharaja Lewak. Maharaja Lawak Mega salah. Yeay! Betul. Betul tak pernah ikut Maharaja Lawak. Dewi Remaja pernah eh? Pernah. Tahun berapa tu? Saya satu batch dengan Juliana Banos dengan Wardina. Masa tu saya wakil Sabah. Masa tu saya belum jadi cikgu. Okay. Kena kena Google balik ni. Tengok, tengok kena Google balik. Okay, alright, alright. Gaya, ah. gaya, tu memang ada lah gaya. ah. -ah. ah. Ada, artis, ada, ada, artis kat sini kan, ada selebriti. Oh, uh, ya, kita lah. <laughs> jadi pengadil ah, dia jadi Johan. Ah -ah. <laughs> menarik lah, <Best> menarik. Betul, betul. <laughs> ah, ah. Okey, okay. uh, silakan Suriani uh, Next siapa? Okay. Siapa yang nak pas kat siapa? Saya saya rindu dengan Kak Haizan kalau dia masih ada di sini. Kak Haizan ada. Eh, mana? Ada. Ha. Aduh, ada kat sini lagi. Ada. Okey, Haizan. Kak <laughs> Haizan cepat. Kawan lama ni adik-adik adik. kawan Nazir. Haah. Okey, cuba ada tengok yang mana satu kita kita ketulah. Haah. Uh -huh. Silakan Haizan. Okey, saya seorang yang manja. Okey. Saya seorang yang tegas, saya seorang yang garang. Ah, uh, manja salah. Garang yang salah. Hmm? Kaizan tak garang. Apa-apa-apa, kenapa pula manja yang salahnya? <laughs> Kaizan tak lagi, garang, sangat. Salah. salah. Yang lain teka lagi, yang lain teka lagi. Cepat so. Garang, garang tu garang, salah. Garang, garang yang salah. garang, garang. Garang. Garang tak betul ha. eh? Tak betul ha. Ha. Dia kata garang tu tak betul Tapi eh, So lah, mana jawapan dia, dia? Puan Aizan? Mana satu jawapannya Puan Aizan? Sebab dia tak pernah marah kita kan Kau kenal Puan Aizan kan? Kau tahulah tak pernah marah kan? Ah, eh? ha, kenal okay. Cuba nasihat nasihat cepat nasihat Itulah tak garang Tak garang manja ye Ya, manja, ya manja betul Saya rasa tak, manja siapa, siapa tak tahu mana satu apa? Garang dengan orang ya? lain Uh -huh. masa, tergara. masa, masa Kak Izan dekat Pontian tak manja pun uh. okay, yeah, betul dia, betul manja lah saya, saya, dia saya, manja saya manja dengan, saya dengan manja orang, orang lain Saya ah, okey yang ah, betul, ah, yang, yang, betulnya yang betul ni manja-manja tu lah kan. Okey. Ah, garang ya, garang ya. Garang ya, tegas ya. Mungkin sebab kawan-kawan kan kawan-kawan uh, tu dia uh. apa garang tu dia dia tak nak lah keluar garang dia kan <laughs> mungkin lah sebab tu okey alright so Puan Aizan paskan kepada ni sesiapa uh, lagi ni Zia no silakan okay. Uh, ini tentang diri eh hmm, tentang diri okey saya pernah mewakili uh, uh, dalam musabakah Al-Quran Okay. Saya pernah uh, menjadi penyanyi uh, lead single untuk Nasir. Okay. Uh, okay. Dan juga saya suka menonton drama Melayu. Ah. Menonton drama Melayu salah. Dia tak suka menonton, menonton drama, drama Melayu. Melayu salah. Dia tengok cerita Om Putih. <laughs> <laughs> Ke lead-lead kumpulan nasyid. Dia tengok industri. <laughs> Cuma Melayu salah. Dia tak suka tengok cerita Melayu sebab dia cikgu orang putih. Ya, yeah. okey mungkinlah juga kan. Ha. Ah. So ada maklumat di situ. <laughs> dah, dah habis teka dah. Ya, uh, apa, apa yang betul? Ha uh, uh, apa, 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 yang, salah? Apa yang salah? Okey, yang salah ialah uh, lead kumpulan nasyid. Saya tak pernah jadi yeah, penyanyi. Ya, saya liga. betul. <laughs> yang biasa duduk belakang-belakang yeah. ya. Belakang-belakang iyalah. Ha uh, uh. Tapi muzabakat pernah masuk? Uh, saya pernah masuk Usaw Cup. Hmm okey. Ingatkan bila dah ada apa muzabakat tu, ah lead nasyid pun samalah juga kan. Boleh kan kan macam <laughs> lebih kurang kan. Tapi bukan eh. Ustaz. Ha Okey silakan. Ah uh, puan uh, Anuziah, uh, seterusnya pas kepada sesi siapa ni? Okey. Saya pas pada uh, puan Hamidah dah belum? Amida ya. Ah okey, puan Amida. Ah silakan puan Amida. Okey. Okey, ah. Uh, saya sudah ada menantu, saya sudah ada cucu. Saya um, saya ada ada 10 orang anak. Ah, ada menantu, ada cucu, ada 10 orang anak. Yang mana satu salah? Yang salah. Ha ah, ah, teka woi. Tepat ni nak jawab ni. Sepuluh orang, orang anak. Sepuluh orang anak. Saya rasa pun sepuluh. <laughs> Kenapa tak percaya saya ada sepuluh? Jarak ibu tengok jumlah anak. Impossible. <laughs> Macam zaman sekarang ni impossible kan? <laughs> Okey. Okay. Pandai ya. Pandai baca ya. Saya, Betul ke uh, jawapannya? Saya ada enam je. Enam orang anak. Okey. sepuluh cucu Tapi dah ada puan dah ada cucu ah bakal okey alhamdulillah yang first lah nanti ah uh, okey okey tanya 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 saya phone uh -huh. saya dah nak dah, dah nak ketujuh cucu saya ya yeah. alhamdulillah uh. buka rezeki semua <laughs> <laughs> aduh okey silakan puan pindah paslah kepada ni jejaka jejak yang Alib. ada dekat sini cik alif ah ha, cik alif cik alif ah ah cik alif silakan Ya, yeah, terima kasih yang bahagia Puan Hamidah InsyaAllah kita teruskan. Uh, tiga perkara anda perlu tahu pasal saya. Yang pertamanya saya suka menanam pokok. Yang keduanya saya adalah anak sulung. Dan yang ketiga saya suka menonton filem. Manakah satu bukan perkara diri saya? Menanam pokok. <laughs> tiga. Nombor tiga Nombor Menanam pokok kau. Menonton saya. filem. Menanam pokok. Anak sulung. Ah, menanam pokok, ha, menanam menanam pokok tu salah. Pada saya lah. Menanam pokok salah pada saya ah, suka menonton filem kenapa kenapa menanam pokok salah eh hmm. ada sayalah eh pada saya dia ada ciri ciring ni ah, ciri. dia ada. nampak macam ah, cik ali ah, ni macam smart sangat kan dengan pakaian tie apa semua rambut smart ah. sangat kan macam sesuai tak sesuai menanam pokok hobi tu ah. terima kasih kerana memuji insyaallah kita semua ni pinjaman je ya <laughs> ya yeah, yeah. okay, sebenarnya yang salah adalah saya anak sudung saya bukan anak sudung Okay. Saya suka tanam pokok dan saya suka menonton filem. Sebab ah. kalau you tonton filem, movie, you akan tahu macam mana nak tanam pokok dan nak memangkas pokok. <laughs> Terima kasih. Saya pas okay. kepada hmm. nama yang sedap ni. Tuan Panggeran Abdul Kadir Panggeran Budin. Ah bolehkah? Boleh ke? Ke sedang berkhusus? Ada. Aduh. Silakan. Silakan. Uh, saya, suka makan ikan lagi. Nah, saya suka makan ikan patin. Saya A suka makan sama ikan patin. Saya suka uh... makan ikan.